daripada top 12 juga akan pergi ke arah survival stage juga nanti. Apabila survival stage sudah selesai, akan ada 4 saja pasukan yang terbaik akan dibawa daripada survival stage kita pergi ke main tournament. Itu antara beberapa perjalanan yang kita akan lihatkan dari group stage, survival stage dan juga main tournament kita. Perlu diingatkan ini adalah tarikh-tarikh yang penting. 19-21 group stage, 23-24 survival stage kita, manakala main tournament kita adalah 26 sehingga 28 Julai. Assalamualaikum guys. Sila catat dan ingat Assalamualaikum guys. Betul-betul peminat PUBG Mobile Tega. Saya tengah tidur ni tapi saya live. Assalamualaikum. Aku ingat kau cakap pasal Tega. Assalamualaikum. TGA aku kan. yang dulu tegar. Tidur sambil stream boleh? Aku ingat satu lagi tu. Assalamualaikum. Habis ke Oreo. Waalaikumsalam. Hazrini. Sekejap saya tutup pintu sekejap. Aku anak terbangun. Maksudnya hari Isnin akan ada match dan juga satu lagi adalah hari Khamis. Juga kita tidak akan ada apa-apa match untuk acara PUBG Mobile ni bagi PUBG Mobile World Cup ataupun Esports World Cup kita yang sedang berlangsung di Riyadh, Arab Saudi pada waktu ini. Nampak macam pemain-pemain U2 Alliance paling gembira lah sebab mereka bayangkan daripada hujung tahun lepas kan. Sebelum tu memang balik-balik dekat Malaysia. Tapi hujung tahun lepas mereka start pergi ke Istanbul untuk PMWC. Kemudiannya mereka dapat pergi ke apa lagi ya? Oh, hari tu mereka pergi ke China, mereka ada pergi ke of course PMSL di Thailand. Manja-manja pula. Sorry. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Oh, tahun lepas Selamat salam maghrib lah. Memang Ala biskut Azri ni. Waalaikumsalam. Sepet WhatsApp Muhammad untung ada epic. Pergi sini pergi sana. Yehehe. Waalaikumsalam. Mereka buat tidur Azri biskut baru bangun ni. Aduh. Boleh tak sambil stream saya tidur Janganlah. Aduh ngantuk dah naik epic tadi. Aduh. Waalaikumsalam Azri 96. Hello Kadir kucing Ace. Korang dengar jadi Hai kelabu lagi nama dia. Asyik topak ML dia. Topak ML dia. Waalaikumsalam kucing Ace. Waalaikumsalam Adi. 0.5. Tapi takkan ngantuk. Penat tadi perah otak dia macam penat. Keluarkan tenaga tu nak naikkan ke East. Apa perasaan setelah sampai epic? Biasa je. Ada yang luar biasa. Biasa-biasa je. You know what I'm saying? It's normal. Takkanlah maghrib-maghrib tidur. Orang kata power nap. Tak boleh buat apa dah ni. Memang dah tak larat dah ni. Memang power nap kejap je. Tidur seminit 2 minit. Tapi dapat tenaga balik. Kan. Halo Mankop. What's up Mankop? Benar. Halo Pak JPC bila? Oh ya kan dah lama tak main Pak JPC InsyaAllah nantilah biskut. Dah lama lah tak sentuh Pak JPC. Kalau jadi power kita dua Puan nak tengok anak? Tak boleh lah Cap. Saya mengelakkan menunjuk anak saya dekat public. Sebab dia comel sangat. Mankop pernah nampak anak saya? Itu definisi power. Semoga jatuh balik. Aman. Cuba doa yang baik-baik. Okay, saya nak live kat TikTok dah. Jadi izinkan saya Bismillah. Romeo take me somewhere we could be alone. I'll be waiting. Saya nak tidur lah lantak tidur lah. So of course untuk Battle Royale ini berbanding dengan game MOBA kan, mungkin dia punya pecahan dia tu berbeza lah. Tapi untuk Battle Royale ini sebab kita tahu ada banyak pasukan kan. Dekat sini ada 24 pasukan. Kemudiannya untuk survival stage nanti ada tambahan 4 lagi pasukan. So ada 28 pasukan. So mungkin nampak macam tak banyak tapi sebenarnya masih lagi signifikan. Bayangkan kalau dapat jadi juara PMWC ni Amy. Satu senang buat duit ni. Yang kedua ada okey lah. Tak jadi tidur lah. Korang macam judge saya lah. Tak boleh lah. Guru Ahmad semoga cepat saya. Macam tu lah doa yang baik. Terima kasih ya. Mama doa yang baik. Terima kasih Ijul. Thank you Fat. Thank you for the gift. Selamat datang. Assalamualaikum warga TikTok. Banyak yang apa nak rekod? Saya nak tidur balik lah. Rekod lah. Tahu tak? Saya ada kipas ni tau. Kipas kat tepi ni yang menembak muka saya ni lagi rasa nak tertidur ni. Tak tertidur ni. Hai lantar. Korang nak klip ke nak apa ke? Buat lah apa nak buat. Kagami hello. Thank you for the gift. Saya nak tidur kejap lah. J dah ni dah claim royalty lu siap-siap. Saya sempat mendengar benda-benda yang menarik daripada J. Bermacam-macam juga dia implementasi apa? Saya siap. Aduh tak boleh lah nak tidur. Korang banyak tanya tak? Tiba kan salah korang kan. Waalaikumsalam Fat. Waalaikumsalam Wan Ahmed. Tidur dah 5 minit pun. Okey lah tidur balik lah. Ya saya Khairul Hafsyam.
setiap kali kita cakap benda yang sama. Korang nak kita orang cakap apa lagi kan? Memang itulah hakikat dia guys. Ini adalah point system yang saya rasa pada waktu ini memang paling stabil lah. Kenapa kita boleh katakan stabil? Sebab even sebelah China kan, bayang Dia tengok pada game China punya liga PL sampai tidur sampai macam komen dia. setiap eliminasi pada bulan Harap-harap pertama korang dan dengar bulan lah. kedua memberikan dua mata. Tapi sekarang ni mereka yang ikut global, iaitu Buat tutup bernafas please. Lupa dah. Okay, first kali memberikan satu mata dan kemudian awak kena diri tegak. Lepas tu awak kena dada ni awak kena cuba buat. Tak nampak ada tanda-tanda akan berubah. Cuba buat. Mungkin inilah dia. Lepas tu bila awak dah boleh macam tu, awak tarik kuat sikit. Lepas tu awak macam nak bagi orang bau nafas awak tu. Macam tu Akagami tutur bernafas Lupa, dia dah lupa. Saya kena bantulah. Saya kena bantu lah. Lega dah sikit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur. Buat apa ni? Tapi memang saya rasa agak ni lah, agak kelakar lah. Dululah waktu buat game start bila? Pukul 7 sepatutnya. Jadi tunggulah kejap. Ada mungkin ada masalah tadi. Bulan hamba dah habis nafas. Cukup lah untuk memberikan Bu sekali lagi. Macam tu gayanya. Syahrul, waalaikumsalam warahmatullahi. Dah kenapa aku buat sekali? Tutur, korang kena ikut tutorial. Bila gerak ras niaga lagi. Saya setiap hari Khamis saya ada kat sana untuk kelas Fardu Ain. Kata. Tapi kalau ada hal-hal lain, insya-Allah saya ke sana lah. Ya. Buat reverse satu kali. Oh, yang ni I tak boleh buat. Rever ni tak boleh. Tak reti. Tapi sekali lah. Waalaikumsalam Anik je. Top berapa lepas ni? Top 12. So 24 tim akan bertanding. Hanya 12 tim akan mara ke main stage. Manakala ada lagi 12 tim akan bermain dekat last chance qualifier. Makcik cakap sikit makcik. Terima kasih info. Makcik pun dah berterima kasih dengan informasi yang saya berikan. Ini dia MC kita. Kalau korang tak kenal mamak yang belah kanan tu, mesti korang pernah nampak dia dekat MSC, betul? Kali ni dekat PUBG pula. Mungkin esok dia dekat Free Fire. Dan mungkin dekat HOK juga. Mungkin dia bolot semua job. So sekarang ni kalau kita tengok poket dia, masih tebal dengan wang. Memang tebal dengan wang. Hey RPG, what's up RPG? Ya, mesti tebal. Saya tengok wallet dia tebal. Wallet dia pula, poket dia tebal. Cash money. Fulus. Dia ambil job keliling. Dia memang sapu all. Memang sapu all. Kalau saya pergi sana mungkin saya nak powder sikit lah. Makan nasi unta pun jadilah. Memang tak masuk lagi tu. Okay. Tak apa, nanti dah masuk kita jadi kawan lah. Mamat kanan apa nama dia Jangan tengok sampai keluar 3 hari. Ya Allah, jangan laki. Kalau tengah keluar tu fokus keluar. Jangan jauhkan daripada dunia ni sekejap. Fokus keluar. Bad, thank you. Oh, Sandstorm nama dia. Sandstorm. Hey. Nasi unta satu. Dengan saya nak al-baik kok. Judin, thank you for the gift. Nadia, thank you. Bad, thank you. Naki, Muhammad Shah, hati hitam, thank you. Maksud dia tahu basic detail semua game. It's a good thing. So you the Lions, ini dia wakil Malaysia kita, wakil tunggal. Hanya satu-satu wakil daripada Malaysia. Brute Force Breastplate. Brute Force Reject Scarlet. Champion untuk PMGO baru-baru ini, Tianba Esport. Wakil daripada PEL, daripada China. D plus Kia, tim daripada Korea. Dingo Xavier, tim daripada Vietnam. Vampire Esports, champion 2 tahun berturut-turut. Mampukah mereka mempertahankan piala untuk tahun ini? Tahun ni agak masam IXZ, champion PMWC tahun lepas. Team Falcon
Tim yang semua orang inginkan dorang untuk mengangkat piala. Tong Chia Pao, wakil kedua daripada China. Talon Esport, salah satu tim daripada Indonesia yang memang seram gameplaynya. Tim Liquid. Tim Liquid. Mad Bulls. Tim Carabao daripada Eropah. Harami Bro. Kalau tak silap diorang adalah wakil daripada Philippines. Right? Philippines. Mabuhay Broskis. Ya Allah, ada ke hari ni? Ada. Diorang main. Rasanya esok yang diorang tak main. Flex main ke hari ni? Nampak gaya macam tidak. Line up diorang memang diorang main 4 diorang adalah Leon, adik Luke, Jimmy dan juga Olio. Itu main 4 dia. The Beast Inside belum habis lagi Tan K. Malam nanti kau insyaAllah sambung. Kalau tak malam main team ke malam esok. Tengoklah, bergantung hari ni kalau saya masih bertenaga. Bukan saya menyidai Samion, diorang yang menyidai. Vampire Esports memang kau tiru lagu Batman dengan Red. Tak tahulah, I don't know about that. Terima kasih tak, kalau sound orang ni kan, sound orang macam-macam problem lagi lah. Dan juga aman untuk satu pembukaan yang sangat baik daripada mereka. Tapi sekejap, mana nak ni? Okay. English. Pasti kita kena dengan English punya lah, sebab diorang macam jam sikit lah punya sound. SMHN, thank you for the gift. Sampai Busu, thank you for the gift. Fahmi SFW, thank you for the gift. Yeah. What's up Anas Muzakir? Long time no see, selamat datang. Ni dia di Malaysia kita, Udon Lions, Jimmy OP, adik Luke, Olio dan juga Leon DZ. Diorang collab dengan Alulu FC Football Club I hate C. Reject Scarlet. Samuel, thank you for the gift. Nasrul, thank you for the gift. Mike Shure ke? Biasalah Mike Shure lah. Masih main ke season depan? Tak tahu lah. Tak tahu lah. Buat suara macam guest. Suara saya sebenarnya, saya macam hilang suara ni. Saya dah serak-serak balik dah. Mod Izzat, waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Allah, ada ke hari ni? Adalah ni nah. Diorang tu duduk tu. Kalau you nampak tim tu tengah duduk, bermaksud diorang akan main. Kalau contoh macam semalam kan diorang introduction. Tim yang berada di hadapan tu diorang tak main. Pre-pot, nama dia pre-pot. Waalaikumsalam Lemon Ice kosong sedap ni kalau dapat sekarang ni kan. Untuk tekak saya kan. Apa Fuad dan semua viewers, salam maghrib kepada anda juga. Sebentar lagi kita akan memasuki ke dalam waktu maghrib. Kita akan masuk waktu maghrib lah. Jadi jangan lupa solat maghrib sebentar lagi. Saya macam biasalah habis game pertama baru saya pergi maghrib. Jadi jangan saya je pergi, korang pun pergi sekali lah. Kata Malaysia. Sistem piala sama macam MSC ke? Sama je. Esport World Cup ni memang sama je piala sistemnya. Diorang menggunakan apa tu, plague tu. Tim yang tak champion pecah. Right. LGD Fredo kat tak lah. Tim biasa belacan cupu duk. Jangan duk. Y'all pernah chicken ke selama EWC ni? Pernah semalam. Hari pertama game yang keempat. Nampak semua dalam otak sekarang ni. Semua dalam otak. Fikirlah otak. Makcik, sangat sikit. Terima kasih info. Makcik pun berterima kasih dengan info yang saya berikan. Hai Puan Rindu kau dulu. Hello Abid. What's up? Selamat datang. Selamat kembali. Orang panggil benda tu key. Okay. Key. Tu. So setiap team ada key masing-masing. Kalau diorang tak layak ke next stage, key diorang akan dipecahkan. Kalau diorang tak champion, key diorang akan dipecahkan. Yoi. Ya benar ada chicken. Izza Jaeger, thank you. Zenki, thank you. Ini dia top. Top ini. No. It's top ke? Seorang lagi siapa pecahkan kunci tu pedih. Betul tu. Tengok basic task Imbola kan best sikit macam ni. Semalam duk tunjuk tim sama. Oh top betul lah.
Champion rasa pilih 3 key macam biasalah. Untuk jadi foundation piala diorang. Claren, thank you for the gift. Zenki, thank you. You all ada. Jangan risau. Saya merasakan Yuri Alliance akan chicken lagi hari ni, insyaAllah. Mudah-mudahan. Team Secret. Team Secret ni dulu team mana Team Secret pula, sorry, Team Liquid. Silap, maafkan saya. Team Liquid daripada team mana dulu Siapa-siapa ada information tolong please. Info. Waalaikumsalam Nikalilah. Balik KK jalan-jalan bagi kita win. InsyaAllah. Lama sudah nak boleh KK. Last kali bulan lepas tu. Teringat team lama ke? Macam tu lah juga. Ini dia Ramadan. Misery. Aman tinggal siapa? Saya tak ada team. Saya single. Lama lagi kena start ni. Takut dah nak start dah ni. Player dah duduk. Kemungkinan diorang dah ada dalam lobby. Dan diorang tengah tunggu untuk masuk ke Spawn Island. I'm saying X-Loops thank you for the info. Thank you. Cik, cakap. Terima kasih info. Thank you. Makcik pun berterima kasih dengan informasi yang telah awak berikan. Amat Outcast malam nanti kot. Outcast saya dah habiskan lah. Nombor 1. Nombor 2 punya tak berminat sangat lah. Terlalu cult lah. Waalaikumsalam Aifan Azri. Boki main ke? Boki tak ada lah. Boki tak main. Ini you all triple chicken. Masya Allah. Amin. Yun, thank you for the marvelous confetti. Thank you very much. Nanti di stream game ke? Bergantung kepada tenaga di dalam badan saya ni. InsyaAllah kalau ada tenaga lagi saya akan stream macam semalam. Sihat ke Ahmad? Sihat Alhamdulillah Hanani. Waalaikumsalam Zul Fitri Sanza. Y'all chicken 4 game hari ni. Banyak betul. Majority game dia sapu. Puan nanti EWC untuk HOK tengok tak? Tengok kalau tak silap saya. InsyaAllah nanti saya beritahu balik Nur Ain Simara, thank you Zenki, thank you Clarence, thank you for the gift. Waalaikumsalam Jun Saito. Comel lah, rindu lah. Terima kasih. Kamu cakap saya comel tapi buat tak habiskan game semalam, InsyaAllah nanti saya sambung malam nanti kot. Sebab kita tengah nak buat party ni. Watch party. Kenapa dah pakai earphone, kena pakai earphone? Okay, Zai, disebabkan dorang berada dekat venue, earphone tu untuk dorang dengar in-game sound. Manakala headphone ni untuk dengar, kadang tu untuk dengar dorang punya Discord lah. Tak tahu dorang pakai Discord ke TeamSpeak ke apa kan. And then earphone tu adalah diguna untuk jadi soundproof untuk jadi noise cancellation untuk dorang. Dan ayalah, untuk jadi noise cancellation untuk dorang, supaya dorang tak boleh dengar casting, dan tak boleh dengar untuk jadi kedap bunyi daripada luar. That's right. Maafkan saya. Nak ni masalah Discord. Sekejap lagi kot saya masuk. InsyaAllah. Predict juara susah nak predict. Sangat susah nak predict. Kena tengok. Sebab sekarang ni grouping baru tau. Belum main stage lagi. Kat main stage tu baru boleh predict. Kita tengok siapa top 16 team yang akan bermain. Baik, pakai earpod je. Agak kan earpod pun dah agak kuat juga noise cancellation dia. Tapi no, earpod ataupun apa-apa Bluetooth device connected successfully tak boleh dipakai. Jadi ni dah pakai. Siapa pakai hoodie ataupun sweater kat sana memang kicap lah boh. Yes, QC20. Boost QC20. Saya tengah guna sekarang ni. Afici. Yang dah pakai sekarang ni. Saya rasa dah 4 tahun kot saya pakai QC20 ni. Masih bertahan sampai sekarang. Masih hidup sampai sekarang. Very reliable lah. Reliable. Right. Bateri okey lagi. Jarang guna lah noise cancellation tu. But so still okay. Alhamdulillah lah, masih okey lagi. Game keberapa sudah ini? Ini adalah game yang ke-7. So game yang pertama untuk hari ini, tapi game yang ke-7 keseluruhan. Gulat tim shawarma. Kenapa tim shawarma? Cuma cakap tim Turki je. Racist.
Waalaikumsalam Yus. Baru start ke? Yoi. Tak start lagi yang pertama. Masih menunggu. Berapa hadiah dia? Prize pool untuk PMWC PUBG Mobile ni adalah sebanyak $3 juta. $3 juta. Saya akan buat kiraan $3 juta. Kita kali dengan exchange currency sekarang ni 13.8 juta ringgit ash. Tapi tu prize pool lah. Kalau champion apa semua tu lain lah. Tak adalah dia bawa balik 13 juta tu. You know what I'm saying? QC20 cable detachable. No. Saya punya bukan. Saya punya yang lama punya 2020 2019 punya. Sound system custom Malaysia problem dari semalam kan. Kita tak tahulah masalahnya kenapa. Tu sebab saya buka cast English. Player guna phone apa untuk tournament ni? Infinix GT Pro 20. Saya ingat semuanya. Tanya. Orang tanya korang akan dapat jawapannya. InsyaAllah. Sebab negara dia orang banyak yang suka shawarma. Sebab Neymar pun datang tau. Kalau korang tak tengok story Mos Goku, Neymar pun datang untuk pun kata lawak kawasan yang saying. Juara berapa USD? Okay, so setiap dia ada 3 stage tau. Sekarang ni kita bermain kat grouping stage. Untuk juara grouping stage, diorang akan menang $70,000. Lepas tu diorang akan dapat slot ke main stage. Main stage ni apa? Main stage ni adalah grand final. Dekat grand final, kalau juara akan dapat lagi $400,000. So basically diorang kena menang untuk tambah diorang punya prize money. You know what I'm saying? Cash money. Feliz. Tak macam zikir. Feliz. Ada main stage untuk caster macam ML. Ya, true. Diorang tak ada. Caster tak ada main stage. Tak ada stage diorang tu. Prize pool paling besar dekat EWC Dota. Saya rasa Dota kot 6 juta. Kalau tak silap ke 5 juta lah. Dalam anggaran tu lah. Banyak lah. Ronaldo tak datang ke? Ronaldo Bilangkan where is Ronaldo? Play daripada China. Al-Ula IHC. Al-Ula. Oh bukan Al-Ulu. Al-Ula nama dia. Yun, thank you for the live on air. Terima kasih banyak-banyak. Thank you very much. Semoga murah rezeki selalu. Thanks sebab sudi teman aku. Nanti main lagi Hani, boleh aja. Dengan skill set yang kau ada tu kita boleh main sekali lagi. InsyaAllah. Nanti add lah Zain main juga. Zain pun banyak main HOK. Boleh je. Nanti kita main lagi. Thank you teman. Okay. Nasib Hani punya mid okay lah. Sebab selalunya saya dapat mid yang oleng sikit lah. Dia problem bila main Clash Lane kan. Clash Lane ni jarang lah diorang akan duel yang membuatkan orang mati. Selalunya Clash Lane mati. Kalau 1v1 kalah tu memang problem kat mekanik dia lah. Tapi selalunya diorang akan mati di gang oleh jungler ataupun mid lane diorang kan. So bila mid dengan farm lane saya kalah, saya akan pening kepala. Saya akan pening kepala. Dan cari sekejap lagi kot lepas maghrib lah saya masuk Discord. Saya nak borak dengan korang dulu lah. Kita tengah private session ni. Pegang muka. Tengah private session sekarang ni. You, me, together. Alah Amir Malu, what's up? Alah Amir Malu. Ronaldo main app. Bukan app ni ke Messi ke? Okay, kita tengah heart to heart. Pernah tengok tu? Cuba dekat sikit. Pasti nak cakap something. Pasti tengah cakap dengan you all. Sekarang you all dengan Fatin je. Diorang ajak interview. Memang tak nak interview. Mari dekat dengan Fatin. Dekat. Sekarang kita dekat. Thank you Yun. Thank you Reza. Thank you Nazmi. Thank you for the gift. Thank you. Dekat sikit lagi. Tak selesa lah. Oh sorry. Sorry lah kalau tak selesa. For sure. Yeah, and you know what? There are plenty of teams in Group Green that can do that. Alah, rematch pula. For sure. You know, Vampire. Buka topi Fuad. Janganlah. Janganlah. Tapi rambut saya dah start panjang dah. Cuma tak boleh nak sikat lagi. Tak cukup besar tu muka nak. Tak cukup besar lagi ke? Hai. Apa nanti saya akan buat konten TikTok? Saya akan tiru Fatin. Cuba dekat sikit dengan Fatin. Fatin nak cakap something ni. Assalamualaikum. Buat kalau account dorang
pakai akaun kedua diorang atau macam mana? Selalunya kalau tournament-tournament yang diorganize oleh Tencent macam ni kan, akaun-akaun tu semua di-provide oleh organizer sendirilah. So diorang akan tukar nama dan pakai akaun diorang lah. Itulah. Venue tu tak panas ke? Takut. Dia macam dekat Arab ni kan. Orang kena tahu satu benda tau. Dalam rumah diorang sejuk gila sebab diorang dipasang dengan aircon apa semua. Dekat luar memang panas, tapi bila masuk rumah diorang, aircon diorang memang sejuk gila tu. Mirul, what's up? Selamat petang yang nak ke maghrib ni. Terima kasih RM2-nya. Lepas tu lagi satu kan, kalau korang tengok dekat Arab ni kan, rumah diorang semua petak. Rumah semua sama, semua sepesen. Tapi bila masuk dalam, memang lain, cantik. Memang cantik kat dalam dia. So macam kat venue ni, kat luar memang panas, tapi kat dalam confirm sejuk lah. Waalaikumsalam Mus. Dia remake tu. Waalaikumsalam Ichot. Hey, Gua live tadi lu tak tengok bro. Gua ada ni epic bro, 50 bintang bro. Rematch organizer suruh solat dulu. Hey, diorang kat sana pukul 2 petang lah. Kita pukul 7.19 kan sekarang kan. Kalau nak tahu waktu diorang, just solat 5 jam daripada kita. So diorang pukul 2.19 minit. Tak masuk asar pun lagi. Asar kat sana pukul 3 lebih. Bang, kalau dalam tournament mesti guna phone sponsor ke? Kalau itu peraturan ditetapkan, kena gunalah. So dah epic sama rank kat ML. Alamak, ML gua tak sentuh sangat lah John. Gua malas lah nak grind ML. Gua hari ni main game tu lagi. InsyaAllah kalau saya bertenaga lepas habis watch party ni, saya akan stream lagi InsyaAllah. Datuk Do, kenapa Datuk Do dia? Sihat Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Siapa yang membeli salam tu? Memang pakai earphone apa? Saya rasa earphone diorang bebas, boleh pakai apa-apa. Apa dia pakai HyperX je. Pak Tuan Puan masuk di mana tak tahu lagi. Hello Oyen Star. Lamanya kan. Rasanya kita dah disidai 26 minit ni. Sepatutnya dah start lama ni. TikTok tak ada. Ada saya tengah live kat TikTok juga ni. Rumah orang kaya lah tu. Rumah student pakai kipas satu kaki je. Tapi orang Arab sebenarnya kaya tau. Kaya. Kepala kamu yang kecil, kepala yang besar. Kamu yang kecil. Besar. 일단은 게임 리더는 이제 K 선수가 맡고 있고 이제 롤부 칩스 선수 같은 경우에는 어태커 겸 백업 kepala punya kepala lah. Tak payah, thank you for the resub. 같은 경우에는 aduh lama sian dia punya ni. Bibiu mungkin Felix, Mihawk dan juga kopi tawar. Beri gift. Wah, ada Bukit Tinggi ke? Tak, saya dah pindah dah. Saya bukan ni orang Kelang lagi. Saya dah pindah ke tempat asal saya, dekat Kajang dah. Canan Yokjogi Biane Hachima Neka Churota Curana Ngitin Mana nak menang Lin? Sekali awak kena tahu match up awak tu lah. Match up awak tu basically awak berlawan dengan hero apa dan hero awak apa. Sebab setengah hero boleh di counter dengan setengah hero. Jadi awak kena tahulah kalau awak kalah hero power, just kena play safe lah. Kalau awak menang hero power, try take advantage dekat laning tu lah. Tonggeng kuat sangat. Okay. Dah pelanggan sikit lah. Saya tak tahulah, sound ni kadang saya ingat kuat sangat, kadang saya ingat panas sangat. Ya betul Faiz, tak ada dah kat kampung idaman. Rindu lah nak pergi situ. Max Cutie, Nur Ain dan juga Bunga, thank you for the gift. Kuat salah, slow salah. Ulah, yang mana yang betul ni? Salam maghrib semuanya. Lagi 9 minit nak masuk maghrib kat sini. Lambat betul nak. Datang ke Kelang boleh lepak. Sembang acot. Hari tu kan, saya dah ajak Cicok untuk lepak tau. Yoru ni memang suka colour rambut tau. Dia colour logo talon ni kan, rambut dia. Sebenarnya top ni kan, kalau dia tak main PUBG Mobile, saya rasa dia boleh jadi pelakon. Kalau dia tak jadi pelakon pun dia boleh jadi model. Sebab dia punya muka memang semboy.
Right? Memang handsome. No homo lah. Memang handsome kan. Kau dulu sekolah kat Manjung ke? Ya betul. Saya budak Manjung dulu. Yo. Rack Ahok. Thank you for the gift. You always have to put that question mark on there, right? When it is going to shift towards you on Habis the Fuad, ground, on Sandhawk. macam mana react bom GBI semalam terkejut bro. Dia baling sini, dia duduk kat tempat ni, dia baling ke atas. Tegak je. Kena. Bila nak mula ni? Kalau korang tanya saya pun nak tanya dia orang ni. Bila nak start ni? Gas lah. Lama sidai dah. 30 minit dah sidai. Ada JJ ke? Tak ada lah. No JJ. Buat apa boleh jadi pelakon? Takut. Takut. Tapi datang dekat sikit, Ahmad nak cakap something. Waalaikumsalam Conan. Alright, nampaknya dah start. Diorang pun dah save 15 saat sebelum masuk ke Spawn Island. Seperti biasalah, pemain pun dah pegang telefon mereka. Hey. From Haikal Hakim. Yeah. Patam. What's up? How are you? Sehat, alhamdulillah. Haikal Hakim. Sehat ke Haikal? What's up? Long time no see. Okay, mari kita. Haikal sampai game terus start. Berkat ni. Go you all champion. Hey, Farang Joel. Thank you RM1. InsyaAllah doakan judul lain champion kat piala. Mana tahu kan. HOK saya rasa memang Malaysia angkat piala lah. ML dah angkat piala. PUBG mana tahu Malaysia angkat piala juga. Adakah ini tahun untuk Malaysia? Bukan draft. Tak ada draft. Bukan, salah game. Undergo tahan kau tu. Tak boleh nak tengok ni lah. Apa nama stream bahasa Malaysia. Dia nge-lag. Nasi member tu perasan tepuk tangan tu. Teringat kau kena pala kau Y2K. Hari tu pun saya kena palau tu waktu PMSL. Boleh ni, boleh ya all. Boleh. Yudo lain sekarang berada di tempat ke-6. Apa yang diorang perlu sekarang ni adalah berada dalam top 12. Kenapa? Top 12 akan dapat slot ke main stage. Main stage tu adalah grand final. So sekarang ni diorang perlu dapatkan slot. Bila diorang dah confirm dapatkan slot tu, diorang boleh kejar prize pula. You know what I'm saying? Kalau tournament international macam ni, diorang sediakan bedak tak? Rasanya ada. Ya ada. Prize pool berapa? 3 juta dolar. Cash. Puluza. Saya sekarang nak tahu Vampire Esports ni akan perform ke tak perform. Dia boleh pertahankan piala diorang ke tidak. Malaysia paling tinggi time TS top 7 dulu. Betul waktu PMWC 4 tahun lepas, 3 tahun lepas mungkin. Pak suara macam PewDiePie. Jauh beza lah. Jauh. Cuba dekat sikit. Device yang digunakan pakai adalah Infinix GT Pro 20. Sambung game semua. InsyaAllah Haziq. Saya berharap sangat suara saya ada. Dan saya tenaga saya ada untuk restream kejap lagi. InsyaAllah. Kalau ada pukul 12 lah macam biasa. Thank you Haziq. RM4 ni. Semoga murah rezeki selalu. Thanks. Salam Haji. Solat dulu. Silakan siapa nak solat. Kalau dah masuk waktu tu silalah. Kat tempat saya belum masuk waktu lagi 4 minit. 7.31. Siapa nak solat maghrib kalau dah masuk waktu, silakanlah. Apa tu lah, jauh sangat beza waktu kita. Okay, siapa yang kat Sabah je lah boleh solat. Hachimi, thank you. Armin, thank you. Alif Han, thank you for the gift. PMWL ada final tak? Grand final tak? Ya, ada. The main stage. Dia panggil main stage. Tak rehat je Mat. Tadi HQ sekarang watch mati. Ya betul, kita memang grind all day. Lepas ni kita main hantu pula. Undergo nak interview kau nanti Mat. Kenapa dia nak interview saya? Apa? Waalaikumsalam Ki. InsyaAllah ada game horror nanti. InsyaAllah ada. Dah start dah. Ni tengah main ni. Bukan Echo, ni Team Liquid. Tak ada Echo Liquid, tak ada apa. Ini memang Team Liquid. Macam mana point system ni bang? Seperti biasa, tempat pertama akan Chicken. Team yang Chicken dapat 10 point. Lepas tu 8, lepas tu 7, 6, sekian. Setiap kill adalah 1 mata. Sound bahasa Malaysia okey tak?
tidak menonton. Weh, lagi clear bahasa Malaysia punya. PMWC ini pernah dilakukan tapi dengan nama Indo tak ada hantar tim ke? Saya akan perbetulkan ayat awak. Bukan hantar tim. Indo berapa tim yang layak yang pertama ke PMWC? Ada 2. Ada Talon dan juga ada Talon dan juga Astagfirullah, Boom Esport. Maafkan saya. Opening yang agak cantik untuk Tianbah. Semalam ada game yang turun naik tapi Dia nak tanya kalau main tournament memang senang dapat M4 ke? Boleh dikatakan begitu jugalah sebab loot dorang tambah, dorang gandakan loot tu. So ya agak senang lah dapat M4. Dan kalau korang tengok kan, korang scraping ni kan lagi senang dapat barang. Sebab dorang increase loot. Akan masuk dalam circle dengan selamat dan mendapatkan mata. Kenapa Sean masuk-masuk marah Itulah kita punya. Mi tak tahulah, saya rasa dekat last chance kot. Mereka sebenarnya berada dalam kedudukan agak siap. Tak tahu lah, mungkin kat last chance kot. Anda boleh terus berikan sokongan. Cara nak lepas playoff macam mana? Okey, cara pertama adalah awak dapatkan top 12 dekat grouping ni. Selama 3 hari group stage dimainkan, awak kena dapatkan top 12. Awak dapat direct slot terus ke grand final. Tapi kalau contoh awak tidak berada dalam top 12, awak ada peluang kedua. Awak akan bermain dekat last chance qualifier pada 27-28 kalau tak silap saya. 26-20 macam tu lah. Dan kat situ dia orang akan cari lagi 4 tim macam tu kata. BRD tu Barakuda ke? Mana ada BRD? BJK ada lah. Bukan BRD tu. Itu bro, BRO. Itu Harame bro. Nombor 24 tu kan, Harame bro. Tim Filipin kalau tak silap saya. Syukri kecil, thank you. Private Choco, thank you. Mana aku dah chat dengan bos Dengo. Nazrul, thank you. Venue, dia boleh bermain. Cuma mereka mahu mencuba line up ini. Mereka cakap ni line up yang boleh live dekat mana lagi Fuad? Saya live dekat TikTok dan juga YT je. Cuba kes Fuad, tak boleh lah, suara nak hilang lah. Melihatkan kita main line up masih lagi cuba turunkan. Point sistem baru atau point sistem lama? Mana satu lagi best? Saya lagi suka point sistem baru ni lah. Dia lebih push tim-tim untuk bermain lebih agresif lah untuk take fight. Sebab apa? 1 point, 1 kill adalah 1 point. So dorang akan push tim-tim untuk mencari kill, bukannya placement semata-mata. Saya mencari identiti yang tidak menjadi. Tapi itulah Indonesia adalah tu talon-talon nombor 21. Dia taruhkan DNP tapi dia boleh main. Tapi ada beberapa player-player yang diharapkan dia tak taruh pun DNP, maksudnya did not play. Azana kita memang mengharapkan nombor 10 terus lompat nombor 17. Sebab tim nombor 11, 12, 13 sampai 16 tu tidak bermain. Dia ada 24 tim dia, ada 3 grup. Jadi ni grup, mungkin grup A lawan grup C macam itulah. DNP ataupun did not play yang menarik bagi saya. Itu dia mendapatkan money maker. Baru bahas Hoki. Baru je habis Hoki tadi. Navi sebelum ini begitu dengan Kitsune bermain di pasukan. Thank you for the gift. Anda thank you. It's Lucky. Thank you for the gift. Dah azan Di dalam global di dalam PMWC. Siapa nak solat maghrib dulu silakan. Ni dia, siapa yang tanya? Tim Indonesia tak ada ke? Dia Talon e-sport. Ya, tepat sekali. Dan sekarang ini Excel, Linux, Yoru dan juga Misery. Saya dah lawan dengan dorang memang kuat. Fight dorang memang fight ni memang kuat. PTS tu namanya points lepas tu ELIMS tu maknanya berapa kill dia orang dapat. Waalaikumsalam Arif. Alive tu maknanya berapa orang hidup lah. Aku rasa dia tak tahu yang akronim untuk ni sebab dia pendek. Dekat Kelang tak? Saya dah pindah dah. Saya duduk dekat Kajang sekarang. Itulah markah total yang dia orang ada lah. Tak tengok PRX ke? Saya jarang sangat lah tengok Valorant. Oh ya. Nampaknya kita tak kena tahu tutorial bukan untuk viewer dia. Saya kurang berminat lah. Betul lah ni. Dulu yelah, dulu masa waktu main game tu yelah nak tengok untuk belajar kan. Sekarang tak nak. Waalaikumsalam Extreme. Ataupun haram bro. Sekejap, mana satu kau nak cakap? Apa tu? Nak cakap haram bro ke haram bro? Pilihan je. Harame bro lah. L3 tak layak ke? Ya betul. L3 waktu PMSL hari tu dia dapat nombor 7. Disebabkan itu diorang tak dapat memarakan diri ke PMWC. Maksudnya wakil daripada Myanmar dan itulah. Cambodia. Dua ini pernah sebab siapa kat PMSL hari tu dapat top 5, confirm dah pergi PMWC. Confirm dah dapat duit yang banyak. Tidak berjaya untuk sampai ke sini. Dikalahkan oleh Filipina. Ini satu kalau training time tournament ni scrim dia diorang set macam mana? Adalah mewakili negara mereka. Adalah setengah organizer akan set up scrim untuk diorang main sebelum tournament. Seakan-akan
Dan sebelum start tournament pun orang ada test match. So itulah. Pada waktu ini Filipin sudah sampai kembali. Ya, begitu lama kita tunggu untuk mereka sampai. Total ada 24 tim. So semua kumpul dalam satu venue je. Dia 24 tim. PUBG Mobile ni memang 16 tim je akan bermain dalam satu map. So daripada 24 tu dia bahagi kepada 2 tim. 8 grup, maafkan saya. Dia bahagi kepada ada 2 grup lah. Satu grup ada 8 tim. Dia rasa all boleh lepas ke grand final. Boleh sangat. Dengan gameplay yang diorang tunjukkan semalam, insyaAllah memang boleh. Thank you RM2 nya. InsyaAllah memang boleh. Thank you. Kita support je. Ya, jejaka yang ada logo talon. Yang BB ni kan. Band. Tak terlalu banyak lah ada spam. Banyak sangat. Ini dia pasukan yang memenangi chicken buat BB ni. Pasukan D plus Kia baru saja dijatuhkan satu orang. Kita lihatkan pada replay. Yudu bukan ada bubur ke? Yang akan ada di sini. Bubur boleh lah. Yudu mungkin nak tutup. Nak tutup lah. Tapi tak tahu lah. Nampak ada pergaduhan ni. Dingoes daripada semalam memang konsisten. Memang seram. Kali ini mereka dapatkan markah yang thank you Yoyo MY Samsul, thank you. Semalam yang mereka hanya duduk di tengah dan di tengah. Dia masuk grand final tak? Mendapatkan markah yang banyak kali ini. Weekend pun tak lepas. Ni. All boy, thank you for the gift. Benar sekali, 3 elimination 4 AM tak lepas. Kalau korang tengok 2 tim Cina yang bermain tu, itulah tim yang lepas daripada PL. Tong Jabau dan juga 10 from Aiman. Lu mancing. Kuat jom mancing. Depan rumah saya ni ada tasik. Berlawan dengan RC. Ini cakap semalam RC lawan Falcon Force. Tapi saya tak minat memancing. Walaupun ada tasik yang saya boleh jalan kaki je pergi pancing. Tapi saya tak minat mancing. Saya ada joran lagi sebab adik Mija hari tu datang. Dia bawa joran mancing lah. Tapi saya tak pernah minat lah. Dulu waktu kecil minat lah mancing longkang. Tapi sekarang tak minat dah lah mancing. Terima kasih RM10 by the way. Thank you RM10 dia. Thank you untuk jemputannya. Saya tak minat mancing. Tak tahulah apa yang best ni. Minta maaf lah kepada pemancing-pemancing di luar sana. Boleh dibangunkan semula. RC 2 player mendekatkan saya lagi suka main game kot. Dengan lebih agresif top. Bergerak kiri depan rumah saya ni bukan mancing biasa lah, casting je lah. Tapi tu lah, tak tahu apa yang best lah. Memang tidak tepat tapi dia guna masih lagi. Dia tengah sakit. Minta sangat doa dari korang semua. Allah, semoga cepat sembuh Sano. Semoga cepat sembuh. Banyakkan berdoa, banyakkan berehat insya-Allah. Doa. Semoga cepat sembuh ya Sano Waalaikumsalam Haikal Safwan. Falcon ni bos. Yang menariknya dia player baru ah. Tiga player yang berdiri berlawan dengan mereka itu. Player baru. DBS. Tak ada senapan lain. AM 2 tim daripada Mongolia sekarang ni bergaduh. Keluar tetapi sekarang ini mereka akan diganggu oleh 4MV dan 4MV akan rasa sangat happy sebenarnya. Dia tahu dia Falcon dan mereka mahu memang Falcon akan rata ni. Falcon ni 4MV ni bukan jenis tim yang akan lari daripada fight. Dia memang nak ratakan, memang nak clearkan kawasan ni. Let's go baby. Apex pembukaan hari ini. Predator. Ini sedang dimasak. Dia tahu kedudukan action sekarang ni. Teammate dia telah berikan informasi. Assalamualaikum. Kena tapi tak cukup. Dan Dok daripada belah kiri meratakan Falcon tu play stalwart ke? Ya betul. Player stalwart yang dulu. Sekarang stalwart dah ada tim baru play baru dah. Ahmad, kau rasa performance kau sekarang masih sama ke? Tak, tidak. Tak sama. Saya kalau HOK lagi padu lah. VPE padu tak? Itulah nak tengok lah Diorang akan perform ke tidak dekat sini. Diorang kuat, memang kuat. Cuma nak tahu diorang perform ke tidak kat sini. Sebab 2 tahun berturut-turut diorang pegang piala tau. PMWC ni ataupun sebelum ni dikenali sebagai PMWI telah dipegang oleh Mempai Esport 2 tahun berturut-turut. King Sulaiman buat share sikit ilmu gameplay player. Kadang tengok je tapi tak faham. Susah juga nak tahu tau apa yang diorang berfikir. Sebab setiap tim ada gameplay masing-masing tau King Sulaiman. Terima kasih RM1 je. Tapi kalau last ke mungkin boleh lah kot kita kupas-kupas sikit. Sebab susah nak bagi tahu okey tim ni kenapa dia buat macam ni. Kena ada map, kena ada replay dia, kena tengok apa yang diorang buat. Baru kita boleh macam buat conclusion. Okey dia sebenarnya buat macam ni. Buat minat di mana? Judul Lions. Sangat-sangat bad luck ni. Pening lah nak ban gambar bibir ni. Tidak ada. Dia je. 639
SYN belum main Tony K dapat nama dia yang sepenuh-penuhnya. Bishop semua tak dapat nama dia yang Final nanti point restart ke? Kemungkinan ya. Saya tak pasti ada bonus point ke tidak. Tapi kita tengok nanti. Tak apa guys, nanti saya bawa watch party dengan J. Empire Esports kalau dekat C macam kucing. Betul. Dia kalau pergi global seram. Semua benda yang termampu pada kita ini. Tak adalah macam kucing sangat. Dia seram jugalah, tapi tak seseram main dekat global lah. Tapi sekarang kita lihat Tian Bak 4 kill. Final season main lagi ke? Tak tahu lagi. Yang itu tidak tahu lagi. Aku buat bunyi. Saya rasa saya nak main Shock lah. Sekarang ni kita melihatkan Clash Laner. Shock. Ya, itu dia bunyi. Haram ni ada super Hamid ada super Sunday ke macam biasa. Dia tangan aku buat bunyi. Tak. Dia bukan super Sunday. Dia terus pergi grand final. Shots akan dijatuhkan. Aduh, sakitnya kata Shots. Tapi dekat sini kita akan melihatkan read rate dengan Fuad 100%. I will read all the comment. Thank you Din, thank you Ijam. Ini dibalingkan ke arah Shots. Tadi dijatuhkan belum di end lagi. Oh, apanya Shots dijatuhkan. Benar sekali. Sekarang kita akan melihatkan BJK daripada memiliki satu player VP. Nama yang kita kenal, tapi itu dah Vampire. Saya dah 50 bintang dah. Saya dah bukan GM respect sikit Saya dah epic 50 bintang. Tak boleh nak buat apa sangat dalam. Dia bukan kira GM, dia GM ke mythic lepas tu ke epic. 50 bintang dah. Ziboy, thank you Mar, thank you Amiao. Thank you for the gift. Bila grand final? Grand final jap. Saya dah letak dalam kalender saya dah. Grand final adalah pada kita akan melihatkan bulatan ini adakah 6 sehingga 28. Manakala last chance kalau tak silap saya 20. Last chance is Selasa kan? Minggu depan grand final. Jumaat Sabtu Ahad. Nombor 1 itu masih lagi siapa yang tengok gift? Clash Lane minat hero apa kat HOK? Saya sekarang Charlotte macam dia macam Lancelot sikit kan. Banyaknya 4 tapi 7. Lepas ni jangan lupa semayang Tim Malaysia apa? Tim Malaysia yang berada nombor 7 sekarang ni. All for one, one for all. Itu lain. Mereka ada nombor itu, nanti anda boleh tanya pada mereka. Bila PMWC ada lagi? Bulan depan kalau tak silap saya. Hujung ke tengah bulan depan kalau tak silap. Dan kemungkinan venue ni adalah di Indonesia. Siapa pun yang terus akan dekat sana dan sebagainya kan. Ni carry dengan Hani ke baik sikit carry Ini bukan carry tau. Kita sama-sama pegang tangan tu naik tau. Kalau naik sama sendirinya pun. Lane pun kuat kat Clash Lane. Lane saya bosan lah main Lane. Tapi Lane memang kuat lah. Dia antara preman dekat Clash lah. Tapi mungkin ada yang tertanya juga berapakah minimum kau dekat sini. Kalau kau kat group stage Tony K kau dapat nombor 24. nanti kedudukan daripada Lewis. Lepas tu dekat survival stage kau kena main lagi kan. Dapat nombor 16 pula. Paling rendah kan. Tambah lagi 20k. So minimum untuk player-player ni semua memang seorang akan dapat. Orang main betul-betul 4 player saja. Save Tapi BJK nak itu banyak. Nak fight ni. Cuma diorang take fight ni agak perlahan. Tapi selalunya lah J, aku beritahu je lah. Selalunya kalau lebih baik ambil fight yang perlahan daripada ambil fight yang berisiko. 5 from Amzarul. Hot jom. Saya baru je habis hot lah. Saya live lah tadi. Sebelum saya live ni, saya dah main HOK. Kalau korang nak tengok saya naik epic, boleh tengok live stream saya tadi dekat YT Ada ulangan. Hehe. Thank you Amzarul. Terima kasih RM5 je. Oh, kantor dah. Top 6. Ya Allah, member dah tengah last ni. Top 6. Oh, ada terpati daripada tim lain. TJB. Ni yang saya maksudkan. Baik ambil fight yang perlahan daripada fight yang berisiko. Knockdown bagi Yal. Yal punya kedudukan guys. Cukup baik. Aku penat lah nak ban kau ni. Bot ni tu memang nge-spam je. MZ, thank you for the gift. Sangat baik dengan saya kuatkan soal yang mereka pun kita nampak macam mana sekarang punya gameplay tournament better kejar kill ke atau banyak rotate. Better kejar kill lah, better take fight daripada terlampau banyak rotate. Di dalam kawasan itulah kawasan yang mereka suka, iaitu berapa hari lagi ni untuk grouping ada lagi 2 hari termasuk hari ni sampai Ahad. Dia Jumaat Sabtu Ahad memang ada tournament. Nampak tiba-tiba 7 kill dari semalam tiba-tiba 16 kill ni. Gambar masih lagi hidup. Redak Web comeback ke? HOK. Saya beli HOK sekarang. Thank you Fredo Dark Web. Terima kasih RM3 je. Datang dekat sikit Fredo Dark Web. Pasti nak cakap sama.
Giringnya, terima kasih. Bunyi pintu. Tapi Jimmy akan berjaya terjatuhkan. Ada dapatkan satu semula. Ula Godless akan berjaya untuk You want me to speak English kat Kingdom? Ya, can. Tian daripada negara mana? Daripada China. Perwakilan daripada PL. Mata penyingkiran bagi Tian baru 7 tapi masih kurang player. So peluang Izham, friend doakan aku exam. All the best you. Izham untuk examination awak. Jangan lupa study, jangan lupa minta restu ibu bapa. Jangan lupa berdoa supaya dipermudahkan awak menjawab peperiksaan awak dengan senang, tenang dan gemilang. Dan 3 player tidak ada masalah untuk mendapatkan chicken dan dekat Mason Hawk ini. Tapi for Nickel Vibe dan seperti yang kau katakan, Vibe dan sekarang ini sudah pun kembali megah. Allah boleh tu. Jangan lupa study lah. Nezuko dan thank you for the gift. Pasukan terperangkat di luar itu tentunya akan merana. Dingus ada 3 kill. Kalau tengah tahan for MV. Barajin baling bom. Shoo. Bom. Tak kena lagi kepada sesiapa. Apex akan berada dekat sini. Leon. Rakan dia tetapi banyak mereka Alliance berpusing-pusing nanti Leon dapat 2 knock. Alliance berjaya dapatkan satu lagi daripada 4MV. So 4MV sekarang ni kekurangan player. 4MV sekarang berjaya tapi mereka juga gila Steve daripada jauh Thank you Syarul. Thank you for the enhance tadi. Mata penyingkiran sekarang ni tengah masuk countdown. Mereka lagi saya bagi berjumpa dengan Xavier. Circle lebih baik untuk Yal. Kalau Yal boleh gagalkan pergerakan, you all boleh naik daripada kawasan utara tu. Boleh. Tim Liquid pun dia boleh gagalkan. Para hari ni hari yang baik untuk you all dekat Sunhawk. 5 kill lah untuk diorang. Kill akan berlaku. Ada pemulaan baik. Dapatkan 1 pada ketika ini. Tapi lihatkan mata penyingkiran Yal sudah ada 5 mata penyingkiran. Niki juga akan dijatuhkan oleh Adil Luke. Orang tengah tahan orang ni. Mendapatkan mata penyingkiran Video lain Luke dapat 1-2 kill. Tambah lagi penambahan. Mata penyingkiran 7 akan masuk. 7. Ya betul. On the go 7 on the go. Pemain Yudo Alliance pada waktu ini 49 total points sekarang ni. Hanya tim Liquid saja yang ada 4 orang. Mereka lah pencabar utama untuk tim Liquid. Dan untuk tim Liquid, Yudo Alliance lah pencabar utama mereka. Melainkan mampu melakukan sesuatu yang agak amazing dekat sini. Tim Liquid ada di bahagian luar circle, ada yang boleh masuk. Tetapi live ke Mat dah 2 kali kau live ni. Itulah, tak tahu lagi malam nanti kalau larat saya live je. Saya ni memang gamer. Liquid team AE saya pun tak tahulah tim Liquid ni daripada mana. Ada di bahagian bawah dia berdekatan dengan lereng ni. Ula juga. Cuma diorang tak boleh nak terlalu kerana mereka tidak cukup orang untuk digunakan dalam perlawanan kot. Lepas Suki dah datang. Adil Luke. Ini kawasannya agak okey untuk Alliance. Liquid kena masuk tapi macam mana dia nak masuk? Nak ban kau ni. Untuk dia masuk sebenarnya banyak tim akan boleh melihatkan mereka tapi bantuan Alliance, let's go baby. Terlebih dahulu. Olio ada Gilisud dekat kawasan ni. Gilisud memang Empire akan membantu terkeluar. kau. Maxis ada tembak kiri dan kanan. Player ni akan berjaya untuk knockdown. Tianba dapatkan 1 knockdown. Ada placement untuk orang. Kill akan terus diambil. Tianba 8 bagi Tom. 8 dah kill tiba-tiba. Walaupun tinggal seorang dia ada 8 kill. Orang player pada ketika ini. Tim Liquid paling banyak Cardozin. player kemasukan mereka. Nampaknya ini berjaya. macam tim Aku ingat diorang akan gunakan kawasan utara untuk masuk ni. Pada Loops, waktu itu yes. Yal boleh tembak. Tapi tidak. Dia pergi ke kawasan sebelah kiri untuk masuk. Tapi Olio masih lagi nampak. Dengan Gilisud ini dia boleh mempengaruhi Iron Lane atau Mayan. Dia boleh bersatu dengan alam. Ini adalah kalau nak paling safe kan dia hadiahkan Lane lah. Lane ni boleh buat semua benda. Dia boleh sustain lane. Dia ada CC. Dia ada escape bagi saya Mayan paling sedap lah. Tapi Mayan ni dia tak macam Lane tau. Dia punya keras. Dengan Lane punya ulti tu terlalu OP. Lane lah. I think Lane lah. Zaro. Thank you. Beringgitnya. Thank you. So kalau korang nak push point kan, push Lane. Cantik. 8 kill dah bro. Dapat satu lagi. Top 5. 8 mata penyingkiran. Top 5. 8 kill. Olio Jimmy telah dikeluarkan malangnya. Tapi diorang masih boleh bermain 3 orang. juga nampak mudah dengan kawasan-kawasan lereng. Tianba ni masalah ni. Tianba boleh jadi Liquid akan mendapatkan satu lagi mata penyingkiran. Nanti dalam lipatan. Masih kekal sebagai satu-satunya tim. Boleh jadi musuh dan selimut. Boleh jadi pengacau untuk Yudo Alliance. Diorang clearkan Tianba ni sumpah boleh main lah. Daripada Amerika pada ketika ini. Allah. Melihatkan kalau Liquid 5 pula grenade member boleh ni. perform tapi 5 pula grenade member ni. Oleh diberikan kiri tangan. Gilisud itu akan kehilangan. Adakah akan bertukar tangan? Alukat. Semoga dibunuh dah urusan awak juga. Alukat. Okay, posisi dah diketahui. Akan dibunuh terlebih dahulu. Jadikan Adilu dah tahu. Assalamualaikum. Tak kena, sayangnya. Dia prone dan menembak. Dia tak dapat. Yal akan diberjaya untuk didapatkan pada ketika ini. Tempat yang ketiga. Gila lah Shan ni.
Betul-betul pandai dia meratakan ke semua ahli pasukan Yal, tapi tidak mengapa, sudah banyak markah dikutipkan. 4 markah tambahan daripada placement point. Nombor 3 tapi Team Liquid kehilangan pasukan Euro Alliance masih mudah untuk pasukan Liquid sayang sekali mendapatkan untuk Euro kemenangan Alliance. besar mereka. Tapi untuk dua Sayang tim sekali. China, Apa top 3 untuk mereka. Team Liquid, Mistake, Team Liquid, Liquid Tak are doing sumpah kalau it. dia bunuh Akan Tianba memperhatikan tadi ni kan. dalam game Orang boleh mereka main yang lereng pertama diorang tu. bersama dengan Team Orang boleh main Air kawasan ini. kanan tu. Team Liquid. Tapi it's okay, it's a Winner, nice winner. try. Chicken 8 kill, 8 penyikiran untuk tim Yudu Ada Alliance. bukti tadi. It's okay, mistake happen. Ya. Kita manusia, memang kita buat kesilapan. Jadi Betul-betul apa? It's okay. Dah okay dah, dah okay dah. It's okay, it's okay. Relax boleh, relax. Korang relax boleh tak? Boleh dekat sikit dengan Fatih. Dekat cakap something. Jiwa. Relax. 8 point. Tak campur placement tadi. 8 elimination point. Sangat-sangat untuk jarang untuk tim map Sunhawk tu dah cukup baik dah. Okay. Ke dalam Baik. Dan sekarang pun dah menang masuk waktu first game maghrib. dia. Jadi tim daripada Canada, tim daripada USA, maghrib dululah. Ignite Tapi tidak yang pernah beragama melakukan perkara Islam ini. So, tu, ini merupakan relax kita maghrib dulu. Tengok orang game kata juga. benda Main game pertama juga. untuk region mereka. Bila dah masuk waktu, jangan lupa solat. Jom. Beranda. Lagi jumpa balik. Lagi pun lambat lagi ni. 10-15 minit lagi baru start. So, Bukan daripada solat dulu ya. Mari. Let's go. Let's go. Aku tahu apa yang jadi dengan mereka, kami tak nak sentuh lagi. Tapi ini player-player yang terkenal dengan gereja Pochinki lah. Bukan gereja Pochinki. Betul ke gereja Pochinki? Betul. Gereja Pochinki, betul. Mereka terkenal dengan gereja Pochinki tersebut. Kalau anda ingatlah. Tapi inilah Team Liquid again. Kalau yang tak kenal Team Liquid, anda tanya, Team Liquid ni tim apa? Ini adalah organisation e-sport terbesar, terkaya, terhebat di dunia. Dan nampak kenapa? Jumpa juga player yang boleh menang. Itulah dia. Rupanya di sini dia, dan tentunya yang akan orang kata berfikirkan panjang mengenai perkara ini adalah Encik Carilo. Oh, mereka sudah kembali ke sini. Ada sudah Team Liquid bekas ahli pasukan mereka juga, Carilo bermain dekat sini. Dua-duanya inginkan kejuaraan dunia, tetapi waktu ini Team Liquid nampak lebih meyakinkan dengan game pertama mereka. Ya, benar sekali. Tapi anda bersama saya sekali lagi bersama dengan J Hunter, akhirnya ditunjukkan kepada kami. Kami hari ni saya setting kamera saya supaya saya tidak terlalu merah, lebih kuning sedikit. So nampaklah perbezaan agak ketara dekat sini, tapi tak terlalu kuning kan, takut orang ingat aku demam kuning kan. Tapi anda bersama saya untuk J Hunter, dan of course game tadi memang sangat-sangat menarik untuk saya saksikan kerana Yal sekali lagi mendapatkan game yang agak baik. Kalau dia boleh maintain saja markah begini setiap round, tak chicken pun tak apa, mereka boleh menjadi champion. Bagi kita punya tournament untuk group stage ni, boleh cakap memang peluang tu terlalu besar. Tapi target kita bukan champion di group stage, tetapi champion overall, supaya mereka boleh membawa pulang piala yang kedua daripada eSport World Cup. Of course satu daripada PUBG Mobile. So kita harapkan yang terbaik untuk mereka. Permainan pertama cukup-cukup baik, so sentiasa memberikan sokongan kepada mereka, jangan toxic sangat, dan enjoy the game. Ya, memang betul. Tapi memang boleh dilihatlah sebenarnya group stage ni adalah apa orang kata, dia memberikan wang-wang imbuhan yang baik jugalah, 70,000. Kemudian bawah dia 67,000 ni memang macam dan kemudian yang tempat terakhir pun 20,000. Tapi kita akan pergi ke break selepas ini. Kita jumpa anda. Ya, kita akan they wanna live for. Why'd you prison me instead? Cut it with
they wanna live for. Selamat datang kembali ke PUBG Mobile World Cup 2024 kita yang diwarnai oleh Crafton Level Infinite Esport World Cup Foundation bersama-sama juga dengan ESL Faceit Group. Dan sekali lagi anda bersama-sama dengan kami berdua sebagai host dan juga analis anda. Saya Amy Muhammad dan juga Sultan Rata. Tiba kan. Dah lama pula buat benda tu tapi selalunya waktu mengulas kita sebut. Tapi waktu ini kami hanya sebagai host kan, tak boleh lah kita tiba-tiba nak sebut okay, sorry, dia boleh, tapi selalu kan aku yang buat opening, so aku memang dah tahu dah kalau aku buat opening, aku akan serahkan nama kau dekat kau supaya kau boleh buat benda tu dan supaya kau boleh mencapap lah dan kemudiannya dapat publicity yang diperlukan kan. Betul, terima kasih sama, aku memang tahu Mi, kau memang bahagian marketing memang kau, tapi apa pun inilah dia match ranking kita. Mi Team Liquid tadi baru saja mendapatkan win on the chicken dinner dan tengoklah Mi, nombor 1, 2, 3 ni kan tim yang Tanba semalam main jugalah, tapi Liquid dan juga Tong Jabau dengan 7 dan juga 8 mata singkir, mereka baru main hari ini dan mereka terus saja garang di pusingan pertama mereka. Tianba kembali garang dengan 11 mata singkir, tapi yang bestnya Yudo Lions juga perform tadi dengan 8 mata singkir untuk mereka. Cuma sayang tadilah kedudukan mereka tu diintai oleh seseorang daripada bahagian bawah, iaitu pemain dari Tianba. Ya, benar sekali. Manakala Team Falcon akan berada di tempat ke-9 dengan 4 markah, diikuti oleh Talon dengan 3. Selain daripada mereka, kebanyakan pasukan yang baru bermain hari ini ada juga yang tidak begitu baik. Antara salah satunya adalah Vampire yang hanya dapat 1 markah sahaja. Tapi menarik juga, reject Brute Force, Harame Bro dan juga di Plus Kia. 2 ataupun 3 daripada mereka. Brute Force ni agak konsisten untuk 3 game yang terakhir, ada je dalam top 5 kita. Tidak memperoleh markah yang begitu baik di map Sunhawk, menunjukkan yang ketika ini adakah mereka bukanlah pasukan yang terbaik di Sunhawk atau sebagainya ke, atau macam mana. Tetapi saya seronok melihatkan yang Yudo Lions mereka ada di atas. Betul. Itu satu. Tapi adakah disebabkan sekarang ini dengan mungkin suara kami ke mic ke apa benda lah, tak kisahlah kan, yang korang sedang bincangkan, mengakibatkan korang tak kutuk-kutuk tim Malaysia ke dan sebagainya, itu yang membuatkan tim kita jadi lebih baik. Tak apa Mi, kalau itu yang akan membuatkan tim Malaysia lagi baik, kita okey. Yang bagus dia kan, at least diorang cakap pasal kita instead of cakap Yal terkeluar kan. Aku lagi prefer diorang kutuk-kutuk pasal kita kan. Tapi sebenarnya bagus lah guys, korang bagi feedback dekat komen tu sebenarnya diambil serius. Hopefully korang dapat enjoy lebih lah, sebab daripada side kita orang juga bagi yang terbaik. Tak semestinya kita orang kas dekat rumah tu kita orang half-hearted ataupun separuh jiwa. Tak, kita orang bagi all out. Tapi di sini kita lihatkan adanya adik Luke di dalam 5 top performers untuk map Sunhawk kita. Kalau semalam kita lihatkan kan, beberapa round permulaan itu Jimmy lebih garang dengan pembukaan, dengan bukaan yang dilakukan oleh beliau. Boleh dikatakan beliau antara kunci lah kepada kejayaan Yudo Lions dapat mata yang tinggi. Tapi menuju ke penghujung hari semalam dan juga permulaan hari inilah kita lihatkan adik Luke sudah pun mula step up the game dari segi mata singkir, sebab kita tahu yang adik Luke ni dia memang
tunggak utama lah untuk Yudo Alliance dari segi damage dan juga dari segi mata singkir. Dan sekarang ini kita lihatkan dia pun dah mula on fire. Of course untuk Olio tu kita tak cakap sangat sebab role Olio ni dia lebih kepada dia akan pastikan semua orang dalam tim tu hidup dan terjaga dan terjamin dan semuanya sihat-sihat belaka. Untuk Leon pun dia ada role dia yang tersendiri. So of course ini adalah satu yang agak dinamik lah yang kita memberikan harapan tinggi lah sebagai satu-satunya wakil untuk Malaysia di kejohanan PUBG Mobile World Cup ini. Yap, Malaysia boleh. Adik Luke boleh. Leon Adik Luke Lizzy boleh. Dia kena ada intonasi kau lah. Kau memang intonasi brother-brother Arab. Ya. Aku masih lagi lekat dengan Oni 9. Itu yang susah betul lah nak sebut macam hang Zul. Negeri 9 tak apa, jangan Oni Chan kan. Nanti lain pula bunyi dia kan. Betul. Tapi apapun sekali lagi tak kisahlah apa pun korang nak cakap dalam orang komen. Doakan yang terbaik untuk Malaysia. Hopefully mereka akan berada di atas sana. Kalau bukan sebagai pasukan yang menjadi juara, manalah tahu untuk tahun ni. Tapi nombor 2 pun dah cukup baik lah untuk kita. Benar. Minta tu memang nombor 1, nombor 2 je kan. Kerana nombor 2 ni akan disebut juga sampai bila-bila kan. 1 atau 2 lah. Tapi kita doakan yang baik-baik untuk mereka kerana nampak gaya sekarang ini game kita dah hampir bersiap sedia untuk disaksikan bersama-sama dan juga diulas oleh 2 jejaka kacak manis lagi kan bergaya. Itu adalah On The Go dan juga Cik Hunter. Jadi apapun kita akan bersama-sama mereka sekarang. Silakan. Selamat datang semula bersama dengan kami J Hunter dan juga On The Go. So kami berdua pada waktu yang sama baru je buat posting di sosial media. J Hunter baru je post video di laman sesawang TikTok beliau. Korang boleh pergi check. Saya tak tahu apa benda dia post. Dan saya juga baru je post dekat Facebook juga. Ini benda yang baik. So benda kau cerita sebentar. Aku beritahu apa yang aku post dulu. Sebab kau tak tengok post yang aku pun kan. Ya, tak tengok. Sebab aku tengok post aku punya kan. Ya, benar. So 10 minit lepas, 5 minit lepas ni aku pergi check semua watch party. Orang yang buat watch party. Satu demi satu aku check. Streamer tak ada. Yang live streamnya kerusi. So mereka ni semua buat watch party. Tapi tak ada orangnya kat situ. Hanya kerusi yang tengah buat live stream. Sebabnya lah sebab diorang semua pergi solat. Dan viewer diorang pun tengok mana diorang pergi solat. So diorang pun pergi solat. So inilah influencer yang kita mahu. Mereka tahu lah apakah itu priority yang penting kan. So kepada anda yang belum lagi solat, waktu maghrib dah pun dah berkumandang je. Aku tak tahu sebut perkataan apa. So pergilah. Dah habis pun. So cepat sikit. Ya, cepat-cepat. Anda ada masa sebenarnya untuk pergi semayang. So pergi semayang cepat-cepat. Sebelum ni aku ingat je, kalau waktu semayang dah masuk, sebelum waktu semayang seterusnya, kau ada waktu untuk semayang lah duration tu. Apparently tidak. Dia macam, kalau kau kena memang buat cepat-cepat, secepat yang mungkin. Ya, memang betul. Aku tak tahu benda tu. Aku ingat memang kalau orang-orang malas boleh je buat double semayang kan, sekali jalan. Apparently tak boleh. Tak boleh. Aku pun tersilap dekat tempat tersebut. Tapi kepada anda, jangan lupa untuk pergi semayang lah kalau belum lagi menunaikan tanggungjawab anda untuk orang beragama Islam. Tapi kita akan masuk dalam game kita pada ketika ini. Dan ia akan berlangsung di map apa je ini? Inilah air angle untuk disaksikan oleh anda sekarang ini. Tapi itulah seperti dia dikatakan, terutama sekali untuk waktu maghrib. Dulu tu untuk waktu maghrib aku memang diajar ikut buku kan. Dia macam kau kena tengok matahari tu bila kalau matahari tu dah full terbenam, maksudnya dah masuk isyak. So kau dah tak boleh. Sebab itu maghrib ni paling urgent dan masa dia yang paling sedikit lah untuk anda menunaikan selain daripada solat subuh. Tapi seperti dia katakan, syabas kepada semua influencer yang memberikan pengaruh yang baik kepada semua. Untuk video saya pula, saya cuma buat video pasal equipment je lah, apa yang kita pakai kan. Aku terkesima sedikit lah kalau orang kata kita pakai phone je. Tak ada. Kita sebenarnya bermain yang baik. Okay, kita baru je dapat satu karangan yang panjang daripada e-sport manager kita, iaitu Alex Yoho Tencent. Ini adalah ayat dia sendiri saya bacakan sahaja. I think Yudo Alliance most probably will qualify to the final already. They won't be playing tomorrow. Help hype and let the viewer know they have very high chance to qualify. This is a very high quality team. So itu yang cakapkan oleh e-sport manager kita. Dan jarang-jarang dia begitu hype dan juga excited. Maka kalau dia excited, maknanya peluang dia tangkap piala tu tinggi lah. So anda di rumah jangan lupa untuk hashtag menyala sampai habis, kerana Yao pada ketika ini peluang mereka bermain di main event sudah pun boleh cakap dah chop
untuk kelima-lima player mereka bersama dengan coach mereka iaitu Encik Moss Goku. Di final nanti kita harapkan mereka akan perform dengan lebih baik. Pada ketika ini mereka di tangga yang ketiga. Kita harap mereka boleh dapatkan waktu yang semaksimal-maksimalnya boleh di stage group kita. Ya, sangat setuju dengan benda itu dan aku rasa pengiraan Encik Alex menurut sejarah yang betul juga sebab format yang kita nampak untuk this group in particular adalah format memang macam yang kita main dekat PMSL. 3 hari ada AB, lepas tu ada BC, kemudian ada AC. Dan biasanya tim yang main 2 hari depan itu, kalau dia boleh secure markah, boleh dikatakan sekarang ni dalam top 3 kan, selalunya yang akan kena pecut pun dia sampai top 5. Nombor 4 tu kadang-kadang dia jatuh. Tapi untuk Yudo Lions, nampak sangatlah diorang ada markah yang terlalu besar untuk dibawa pergi ke next stage sekarang ini dengan elimination mereka yang banyak dan juga permainan yang agak konsisten. Walaupun ada beberapa game yang mereka tak dapatkan markah banyak, tapi dia cover balik. Itu yang bagusnya mengenai Yudo Lions. Kalau game ni macam terkurang markah, tak apa, next game kita ambil 13 elimination, tak ada placement point pun tak apa. Dan aku bersetuju dengan kenyataan e-sport manager itu bahawa ini adalah pasukan yang berkualiti. Ini memang tak dapat dinafikan. Nampak macam inilah pasukan yang akan membawakan kita ke taraf yang baru. Saya tak nak letakkan harapan yang macam terlalu tinggi lah, tapi untuk melepasi kita punya rekod iaitu top 7 tu kebarangkalian dia terlalu tinggi sekarang. Ya, benar, itu memang satu perkara yang benar. Dan satu lagi benda adalah kita se-Malaysia ni selalunya ada pattern untuk PUBG Mobile. Untuk tournament-tournament ni, kalau mula-mula hari pertama, hari kedua tu kita nombor 1 dan sebagainya, chance untuk angkat piala tu tinggi. Pernah berlaku dengan Yudo Gang sebelum ini, di mana semasa berbuka PMWC Championship, mereka main result lebih kurang sama kan. Mereka nombor 1, nombor 2 pun mereka leading dan sebagainya, dan kemudian mereka menang. Masa tim Secret menang pun sama juga, mereka leading pada hari pertama dengan hampir 30-20 markah macam tu, dan hari ketiga dalam menang piala juga. Hari pertama pun mereka juga berada dalam kedudukan yang sangat-sangat selesa dengan chicken yang mereka dapat dan sebagainya. So kalau benda yang sama boleh dilakukan oleh Yudo Alliance pada group stage mereka, sorry. Assalamualaikum. Nombor 2 sekalipun, peluang untuk menang. Saya prank korang tadi. Memang betul sahaja, tapi kita lihat Renji Kun berpusing-pusing naik ke atas batu. Gila player China ni. Kena jatuhkan. Tianba sekali lagi membuka opening. Like ke San? Korang tak ada. Dah dengar. Untuk Tianba. Waalaikumsalam Azlan. Apa khabar semuanya? Jangan lupa solat maghrib. Siapa yang belum solat maghrib? Ya. Ya, jangan pura-pura gila. Ya. Waalaikumsalam gambar mikrofon. Waalaikumsalam Hanix. Terus bertenaga saya terus bertenaga. Pasukan yang lain mungkin ada trauma kerana pasukan Jepun dahulunya memang selalu menjadi target ataupun menjadi mangsa kepada pasukan. Thank you Caramel, thank you Nescafe. Pasukan 4M Nova dulu berluasa. Malaysia tim apa? Malaysia hanya ada satu tim. Mereka telah pun berjaya menjadi juara dunia sekali. Yudo Lions yang berada di nombor 3 sekarang ni. Betul lah, Harami bro tu tim daripada pasukan China itu akan mendatangkan impact Filipin. besar, tapi ini yang kita nak lihatkan. Jimmy, OP dengan DP 28 dia cuma main tournament Free Fire. Siapa yang mengajak saya tadi tu? Kamu yang benar ni. Takut. Kau ada pintu kurang ajar. Nanti kalau ada rezeki gue umrah sekali jom insyaAllah. Saya insyaAllah bulan 12 ni kot nak bawa mijang. Liquid tu dari Filipin ke? Bukan. Liquid ni daripada Brazil. Ini daripada Filipin. BRO ni bro. Jom futsal Fredo. Ajak saya bowling saya on. Dia fight semua orang bowling. Walaupun tak power kan. Lambat sikit kau punya. Salah. Saya rasa mungkin sebab saya tengok daripada YT kot. Kalau korang tengok kat TikTok dia laju. Itu pasal dia main mahjong ke apa benda entah. Mahjong? Ketika bermain benda-benda tu tak boleh cakap benda-benda buruk. Kerana bila cakap benda buruk, awak punya luck akan lari daripada diri awak. Jadi kalau anda support tim Yal, mau tim Malaysia perform dan sebagainya, kurangkan perkataan-perkataan kurang senang menangi tim-tim Malaysia dan sebagainya. Cakap benda-benda baik saja. Cakap benda yang baik. Mereka peluang. Ini game luck. Tak boleh lari. Sekali itu penting. Betul. Dan sebagainya. Kerana Filipina dapat slot. Diorang ada diorang punya dan sebagainya memang tak ada betul nama diorang. Macam PMSL untuk diorang jugalah. So diorang dapat ada qualification jugalah untuk diorang. Dakcap dan juga Aibak. Even kalau kau fikir secara saintifik pun, sebab aku ada member yang dah buat pengiraan secara calculation saintifik iaitu kau membuat segala kebarangkalian. Bila ada event lagi untuk Hero Charlotte?
Saya rasa awak kena tunggu next season kot. Tak ada jawapan yang mengatakan lambat lagi tu. ini ialah formula. Hari tu asal tak ni, asal tak buat asal tak buat event Charlotte tu. Bagi gateway jom buat bowling. Bagi gateway tu selalu kosong tau, tapi saya tak suka pergi situ. Saya lagi suka pergi IOI. Tak tahu kenapa. Tapi kalau weekend memang saya akan pergi ke Bagi Gateway lah, sebab IOI weekend korang tahu lah bowling dia macam mana, padat bro. Waalaikumsalam Muhammad Najib. Malam ni Aurora ni selalu minta game horror lah. InsyaAllah. Saya tak tahu lagi kalau contoh saya tak ngantuk je lagi. Sebab saya kalau termasuk 5 jam stream ni dengan tadi dah 7 jam dah saya live. Dia bermain game dengan buat watch party kan. Buat watch party lagi ngantuk tau. Memang dia nampak macam ada sayap juga, tapi sebenarnya Apa Ahmad nak belajar bowling? Tapi awak kena main hook lah. Saya tak nak yang orang baling-baling straight Not my level. Yalah hook walaupun longkang. Receiver 2 kan ke dah main? Saya nak habiskan game hantu yang The Beast Inside tu dulu. Apa tak mau? Saya nak habiskan The Beast Inside tu dulu, baru saya pergi ke Resident Evil 2. Tapi kita main storyline Claire. Ya, macam tu kata. Selesa dekat sikit dengan plastik. Dekat dengan mereka, Harame bro dekat dengan mereka. Di Xavier macam biasa. Zhuangzi macam mana tak sebutan nak? Zhuangzi useless ke? Tak, dekat high rank banyak orang pakai Zhuangzi tau. Saya pun tak tahu kenapa. Sampai ke sini. Bagi saya dia hanyalah seorang digi yang entahlah, yang cuma boleh badankan dia. Tapi entahlah, saya lagi prefer Zhang Fei daripada Zhuangzi. Betul kan Yudu bulan 8 tutup? Seperti apa yang korang dengar tu, mungkin dia kot. Saya tak adalah informasi yang terperinci, tapi dengar kata macam tu lah. Resident Evil let's go. Malam ni tak kot Yus. Malam ni kita sambung lagi game. Kalau ada stream lah, saya akan main tu lah. The Beast Inside. The Beast Inside. Sembrono begitu. Tapi kali ini Simon Victor Lai, thank you for the gift. DOGG, thank you. Rizky, thank you for the gift. Kalau strategi mereka ni memang boleh ataupun sesuai untuk diguna pakai. Dah lama. Alah sabarlah Yus. Tunggulah habis game tu dulu lah. Nanti orang kata dia ni streamer yang tak habiskan game tu. Main sikit tak habis. Uncharted tak habis. Uncharted nanti saya sambung insyaAllah. Seperti tadi kita macam siapa yang ambil liquid. Alkon. Bilah, thank you for the gift. Kau pun dah dapat lah sebentar tadi kan. Memang tak tahu kenapa you korang dulu. Oh iyalah, dua korban. Tak perasan tadi dia orang dengan siapa. Tak perasan dia orang dengan siapa tadi. Kita terlampau banyak berborak. Buat biji kuda ada biji kuda tu nombor 7 BJK. Lalu panggil dia biji kuda. Oh tu siapa sponsor next season? Tak pastilah meme. Tak pasti. Tunggu je lah nanti next season lah. You all fight dengan bro. Oh, sayang sekali. Matul. Nama dia Matulika. Nama tim dia Matt Bulls lah, tapi nama dia Tulika. Nanti open lah Mabar Head Showcase. Sangka dekat masa 2 ni. Mabar VIP ke? Saya tak pernah buat lagi yang Mabar VIP, tapi tengoklah Mabar ke apa. Pak Tam, thank you for the gift. Wan, thank you for the gift. Kat TikTok live kat tu. Kalau saya baca komen lah. Saya baca komen lah kat YT. Cuma korang tak mengomen, macam mana nak bacanya? Cuba komen kat YT tu kan saya baca. Sebab YT ni, kat YT komen dia jarang bergerak tau. Jadi bila bergerak tu saya akan baca. Mata saya ni berjuling-juling tau. Kau sihat ke? Sihat, alhamdulillah Pak Tam. Sihat. Waalaikumsalam Ahmad Ismail. Ni belum apa ya, kalau Yudu geng turun memang belacan Yudu geng tu nanti. Waalaikumsalam Nasrulia. Hai, ya Akil, hello. Sebut nama aku tak ada baca. Muhammad Amar. Hello. Ahmad Fakrul. Ya. Betul Muhammad Najib, nampak. Saya baca dulu yang belah kiri bawah kanan. Waalaikumsalam Bang Long. Sampai bila tournament ni? Sampai minggu harapan. Minggu depan baru grand final dia pada hari Jumaat, Sabtu dan Ahad. 3 hari berturut-turut. Afi Ahmad, waalaikumsalam warahmatullahi. Saya akan sentiasa ingat Afi Ahmad ni daripada zaman FB lagi. Sebab dia punya profile picture dan nama dia tak pernah berubah. Jadi saya akan ingat. Pero kenapa Mayen solo rank gold ke diamond easy? Main master dengan grandmaster sangat susah.
Sebab Mayan ni dia nak masuk team fight tu, dia macam ala-ala Cho sikit lah. Awak kena pandai masuk team fight tu. Awak kena pandai pilih jalan nak masuk team fight tu. Awak tak boleh masuk macam seorang fighter yang main tadah kat depan, tak boleh. Sebab awak ni macam fighter assassin. So masuk hentak belah. Dia tak boleh nak terlalu, sebab dekat Grandmaster dengan rank atas orang dah pandai main lah, you know. So awak kena, itu sebab saya jarang main-main. Saya tak, malah nak berfikir sangat. 10 tahun komen aku Fredo tak pernah baca. Saya baca tuan. Saya baca. Buat you all dah lepas ke? Belum lagi. Belum lagi. Al-Ula. Al-Ula. Tips jaga misai. Ya Allah, misai saya pun tak terjaga ni. Wan, thank you. Orga, thank you. Izzat, gift. Waalaikumsalam Sky Azrul. Mak nak makan ke? Belum ah, saya lapar. Waalaikumsalam Ali Johanim. Ingat saya lagi. Ingat lagi saya. Sorry, tak ingat. Buat tim kepala lekuk ada tak? Kepala lekuk e-sport tak ada lah. Dia tak main lah. Apa nama tim tu Apa nama tim tu Tapi saya rasa tak ada. Tak nampak muka kepala lekuk tu. Tim Fulus tak main. Tim Fulus hari ni shooting. Oh, PUBG Mobile datang memberi lucky airdrop. Thank you PUBG Mobile. Bang bang. Thank you for the lucky airdrop. Ya, lucky airdrop apa? 999 kucing. Terima kasih PUBG Mobile. PUBG Mobile, saya suka main PUBG Mobile. Saya suka event baru ni. Kalau korang tak pernah main event baru, yang underwater tu, try lah main. Kalau kau ni SE ke dulu? Ya betul, Haziq Mok. Dulu sebelum diorang tukar kepada Falcons, diorang ada SE Stalwart. Order pun nasi goreng kampung pedas. Sedap punya tu, patut ikan bilis dia rangup pula kan. Sekejap, tengah gaduh ni. Al-Ula bergaduh dengan Donkey Kong. Nampak gaya macam Al-Ula tu sponsornya besar. Sebab apa? Sebab apa saya cakap kan? Sebab nama Al-Ula tu berada di depan. Dan IHC tu tenggelam. So Al-Ula X IHC. So nampaknya sponsornya besar lah. Oh, kena tembak dia jauh. DK hampir jatuh. Satu lagi grenade. Dengan chip sekarang ni, saya rasa nama dia chips. Tapi sekarang ni Ula. Al-Ula. Betul ke kita easy server baik? Easy server. All noobs. Untuk mengambil compound ni. Tidak. Tak masuk Discord kan? Nanti kot. Sekejap lagi kot saya masuk Discord. InsyaAllah. Edward dah turun redeem code mana? Tak ada kode lah. Kode tak ada lah. Yang ada markah yang agak banyak sekarang ini. 17 markah mereka buka tadi. Waalaikumsalam ZV, and Z. Saya sihat Alhamdulillah. Yang tidak pernah mengenali saya, ada sihat ke? Wah. Saya sihat Alhamdulillah. ZV, and Z yang mengenali saya. Tetapi saya tidak mengenali saudara. Maafkan saya. Saya sihat Alhamdulillah. Pak Jom kahwin. Oh, yang ni memang cantik kena pada chips. Sorry, Aida taken. Ati Duna tengok pada gift. Tapi tak habis lagi. Saya jaga dulu lagi. Ni semuanya nak tengok Judu Lions ni. Dengan Vampire Esport. Al-Ula. Godless dijatuhkan sekarang tengah demo. Dan DBS depan muka. Terus tidur oleh Preport. Memang tak boleh nak revive ni. Dia kena gerak je. Satu lagi player daripada Brute. Dijatuhkan. Ada tim yang lain yang akan masuk campur pada ketika ini. Wah, dengan cerita Obot nak turun KL. Ya betul. Obot sendiri cakap dekat live dia. Saya tahu je bila. Sebab dia beli tiket waktu kita orang tengah call. Ya. Dan agak menarik untuk melihatkan dua pasukan antara yang paling awal sekali terkeluar. Adik Luke baru saja dikeluarkan juga bersama dengan keseluruhan Yudu Online. Biasa tournament setiap seorang pegang bom berapa? Alah, sayang sekali Yudu Online telah dikeluarkan. Itu bukan. Terutama sekali untuk pasukan Formula Vibe. Sebab pada awal dulu bom tu bergantung tau. Bergantung kepada loot awak satu. Dan saya tak tahulah untuk region lain mungkin ada istilah role support apa semua. Mungkin setengah role support tu dah akan lebihkan smoke. Padahal Russia ni akan lebihkan grenade. Macam tu kata. Berarti zone sayang sekali. It's okay. Ada lagi. Macam biasa, saya percaya yang Yudu lain sangat-sangat kuat dekat map Miramar. Dekat Erangel ni, diorang kuat. Cuma kat Miramar tu diorang lagi kuat. Lagi seram, you know what I'm saying. Makcik cakap sikit, makcik. Terima kasih info.
Buat match Slot Boys ke buat? Mana tak tahulah, tanyalah awak sendiri. Malaysia hanya ada satu wakil. Kenapa lag ni? Yes, suara on the go ada, tapi okay. Belum lagi masuk masa placement point pun. Alright. Mereka dalam 9 mata satu. Mana dapat sound art tu? Boleh je download dekat ni. Search je kat Google ada tu. Susah cari makan di Rangga. Tak juga. Semalam you duduk lain chicken kat game keempat. Game keempat itulah map Rangga. You know what I'm saying? Jangan sampai saya save sound JIT pula JIT. Saya tidak lagi duduk di Kelang. Saya dah berpindah dah. Bagi nombor mak kaya. Apa ada sound tu memang ngam lah. Nanti saya cari lah sound tu. Waalaikumsalam M1. Nak tanya layout yang mana terbaik untuk movement? Layout yang ketiga tu. Pakai yang ketiga tu. Itu untuk movement yang paling laju. Apa nama layout tu? Saya lupa dah. Bobo macam Tianba je champion. Susah nak cakap. Tapi daripada performance diorang nampak diorang strong. Pakcik botak tu bukan aku siot. Joe Flizzo, that's right. Falcon di atas bumbung. Berjaya dapatkan satu lagi mata penyingkiran. Kali ini senyap-senyap dia dapatkan beberapa mata penyingkiran daripada kawasan jauh saja. Tidak meletakkan diri dalam mana-mana. Overweight Osas. Banyak sangat nama awak tu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya nak tukar bini lah. Bukan bini bini ni. Tukar bini kan korang lain-lain. Malam ni mabah HOK enggak? Tadi dah main lah Aidil. Saya dah main dah mabah dah. Dah naik 50 dah epic. Menjadikan markah ke-7. 10 dan 30 lagi mereka boleh capai 100 markah. Tidak pernah lagi dalam sejarah untuk permainan 3 hari grup ABC tim yang dapat 100 markah terkeluar. Okey. Bagi tu kat nakal Bukan bini BINI bukan. Bini kacang ni. Gitu je. 3 orang kena knockdown. Hampir dapat satu squad sebenarnya. Sama kecil Charlie tu tak mengambil dia. TJB Lung tu long skirt bukan. Tianba pula masuk campur. Oi, untung. Jap. Kita tengok jap. Kali dia buat benda Tianba. Tapi semua meletup sekali. Sarah meletup. Orang betul-betul gila lah. Boleh dikatakan setiap game kan Tianba ni confirm ada 5 kill dalam tangan. Ada confirm. Tapi memang average diorang 5 kill lah kat game. Average memang lagi game. Kau ada merchandise ke? Ada. Tapi saya tak sorting lagi lah. Ada je kat belakang partition ni ada. Fungsi experience pergi haji. Memang best lah. Tapi memang apa orang kata struggle tu ada. Sambil menyelam minum air, sambil dia langgar orang tadi. Nanti kita borak best lah. Haji memang best lah. Dia penat memang penat. Tapi penat boleh hilang. Tak kisah korang buat umrah ke haji kan, penat boleh hilang. Tapi kenangan tu yang akan berada di otak korang selama-lamanya. Mat sebelum sorting tu jual dekat aku terus. Oi, backdoor. Alah, ada banyak lah. Jersey saya ada 300. Tolak saya ambil satu 299. Bukan harga ya, 299 kuantiti. Lepas tu t-shirt basic dia ada 200. Tolak saya ambil satu ada 199 lagi. Penat yang rewarding. Ya betul. Itu sebab ibadah kan. Lepas tu tak tahu lah macam mana nak terangkan. Tapi haji ni ada satu perjalanan ibadah yang memang susah. Sebab saya nampak banyak orang-orang yang dah berumur buat ibadah haji. Tapi sebabkan semangat diorang nak selesaikan rukun Islam tu, diorang memang diorang push diri diorang. Ya betul, pernah boleh hilang kenangan tu akan kekal selamanya. Betul. Tianba tengah demo lah benda tersebut. Kenapa 2 tim berlawan? Aku masuk campur. Struggle ada belecak pun ada. Betul, struggle ada belecak pun ada. Dalam ihram memang korang akan belecak lah. Lagi-lagi dengan hari tu cuaca dekat Mekah 56 kalau tak silap saya. Memang panas. Kepala saya pun dah memang time tu tak potong rambut lagi. Belum tahlul lagi. Memang rambut ada lah. Memang panas tu. Panas. Dan sekarang ni tanpa mereka dia jadi slow sikit kan. Buat cuba baca nama aku, Aizat Rahimi. What's up? Kalau compound aku langgar. Kalau compound dekat SPM penting untuk jadi pro player. SPM ni sangat penting, bukan untuk jadi pro player je. Memang penting untuk awak sendirilah. Tapi sebenarnya rezeki tu datang dengan pelbagai cara. Rezeki tu datang dengan mysterious ways lah. Awak ada SPM ke, tak ada SPM ke, rezeki tu akan datang dengan cara ni sendiri.
Cuma SPM ni dia adalah satu benda yang baik untuk awak lah, untuk itu pelajaran awak, untuk pelajaran awak. You know what I'm saying? Kita kena percaya dengan rezeki. Allah bagi rezeki. Ini dengan apa-apa cara pun dia boleh bagi. Dah habis ke Bis Insight belum lagi? Malam nanti kita sambung. InsyaAllah. Tak tahu lah kenapa lag-lag ni. Saya rasa stream bahasa Malaysia lah. Kalau kau betul-betul hebat tapi dia tak untung ni sebab kau tak sempat nak reset orang. Oh, kena tu. Boom. Oh, tak cukup. Grenade yang dibaling sekarang ni ke arah tim Falcon. Tapi semua benda yang kau cakap memang betul je. Ya, masa reset itu jadi isu. Bawa pegemuk, thank you. Izzat, thank you. Tapi kau tak sempat reset sebab ada orang hidupkan darah. Mak, dia ada 7 kill loh. QZZ tu. Ni Mamat ni. Mamat ni, dia ada 800 damage dah tu. Grenade on the way. Assalamualaikum. Daripada Tianba. Talon. Tiong Jaba juga bermain yang agak baik pada. Dia orang memang tak boleh tembak ni. Agak okey. Lubang tu memang tak boleh dikacau. Dalam pocket. Kalau dia ada kat ni lah. Di round ini Falcons Lamborghini bermain solo. Ada senapang baru yang memang sangat-sangat nampak sangat suka tapi letupan kena tu. Bom. Dan terus membunuh Tianba. kat belakang ponggong dia di situ. Masih lagi ditembak. Nyawa sangat rendah. Bye-bye Falcons. Oh, kena tu. Serata. Oh. Cantik macam bunga. Grenade daripada dia tak perlu tembak. Cuma guna grenade je bro. Macam gua kena hari tu Mat. Guna grenade je gua diratain. Tianba. Memang seram tim daripada China ni. Talon cuba nak masuk untuk terpati. Manakala Tong Jiabao tembak daripada jauh je. Muhammad Izani, thank you for the gift. Thank you. Tianba improve kakao. Betul. Benar. 14 kill lah. Saya dah cakap dah. Average kill dorang, average elimination dorang 5 kat atas. Oh, tambah lagi. One more in the back. Assalamualaikum. Ahli kubur. Kenapa lag lagi ni? Rosak-rosak ni TV saya ni. Alliance nombor berapa tadi? Nombor 3. Maksud saya overall nombor 3 lah. Tapi diorang tersingkir awal tadi. Nombor 14 kan. Ini mungkin boleh jadi game Talon. Tapi mungkin boleh jadi tim Tong Jiabao juga. Tak dapat untuk diselamatkan kerana grenade tangan itu. Tim Cina ni tak betul. Malang betul lah budak ni baru member nak tutup for Zekit. Diorang memang knock balik dengan grenade tangan. Apa. Next game diorang akan comeback insyaAllah. Yoru berjaya menyingkirkan Tianba. QZZ yang macam tak betul dia main tadi. 8 kill dia. Dia seorang je 8 kill. Tambah 4 daripada segi placement point menyebabkan mereka mendapatkan markah yang sebegitu banyak sekali. Mewah. Masa lu kena hari tu. Ya, wah kena itu hari. Wah kena grenade tau. Tim gua 4 orang kena grenade. Tidur. Harga thank you for the gift. Babe, thank you for the gift. Pasukan Tianba ini Tong Jiabao long. Saya tak rasa long skirt lah. Bukan long skirt pergi VS ke? Takkan ada transfer lagi ke tim lain? Syaz, waalaikumsalam. Guys, minta suggestion IGN kelakar please. Isi Akil minta pendapat untuk bagi dia IGN yang kelakar. Saya rasa lihat untuk mati. Tapi dia di tengah-tengah, dia adalah patty burger. Nampak ke ni? Dua roti ni adalah Pat, tapi tak cukup. Dan juga Talon Lamborghini masih lagi kat sini. Kiri sikit. Only S, okey ni kena ni. Okay, dah. Alah. Sudah habis. Dia dapat. 3 lawan 3 sekarang ini antara Tong Jiabao dan juga Talon. 3 berlawan 3. Wakil daripada Tim China berlawan dengan tim Indonesia. Saya rasa saya akan sokong Talon lah. Akan diguna pakai berpusing. Yoru Linux juga Excel. 3 berlawan 3. Akan membantu sedikit Tong Jiabao untuk mencari terlebih dahulu. Siapa yang akan dapat opening? Itu persoalannya sekarang ni. Berada secara tepat dengan melihatkan Only S menggunakan kenderaan cuba untuk scouting. Mengumpul informasi. Ya, untuk cuba untuk mencari informasi. Yang baik. Oh, memang sangat berubah sedikit dengan apa yang kita cantik macam bunga lah flower hedge. Macam mana dia dapat budak itu? Oh, 2 berlawan 3 sekarang ni. Member baru je kena peluru kat pipi tadi. Terus di knockdown. Gila lah. Backup yang cantik datang. Backup yang laju. Memang game power dia orang main. Jawab ni pun sangat-sangat beria untuk mendapatkan elimination points sebab sebenarnya belum lagi. 2 lawan 3. Masih boleh menang lagi untuk Talon. Masih boleh menang.
Yoru cuba untuk merangkap perlahan-lahan ke lini. Saya rasa tak sempat kau nak revive ni. Memang agak risiko lah kalau nak revive. Takkan Tong Jabau nak bagi peluang untuk nak revive. Kesan oleh Kist. Oh, nice. 2 berlawan 2 sekarang ini. Nampak dengan si Yoru. Yoru tengah bergerak kena asas-asas yang dibaling tersebut. Dia macam dinding sudah. Mereka tak tahu pun Diorang tepat di manakah player tu berada. boleh reset ni. Rasanya 3 lawan 3 balik ni. Tapi Excel lah ada dekat satu kedudukan yang agak baik. Dia dah flank ke arah kiri. Yoru kepada panel top akan berjaya untuk dibangunkan. Oh, Excel punya positioning ni memang shun Shira. Belum lagi settle. Nikah nak Excel lah. Oh, satu knockdown confirm. Excel proning. Cuma untuk menyimpan badannya. 3 lawan 2. Sekarang ni Tong Jabau memang dah tersepit. Depan, belakang, kiri, kanan, utara, selatan, timur dan barat. Next, cuba untuk langgar. Assalamualaikum. Yoru pula dijatuhkan. 2 lawan 2 semula. Reset. 2 lawan 1 sekarang ini. Excel menggalas tugas. Tanggungjawab yang besar. Itulah ni saya cakap tim Cina ni lain tu. Beda-beda tu. Memang beda-beda tu gameplay dia. Walaupun kill yang tak banyak, tapi chicken dinner tu yang akan melonjakkan mata diorang. Tong Jabau Esports. Sayang sekali untuk Talon. Yang cantik dah Excel buat tadi, tapi itulah sayang sekali. Tapi mereka betul-betul chill, betul-betul tenang. Dulu ingatkan Talon ni tim T1. Bukan, Talon ni Talon. T1 is T1. Tim Cina macam kau cakap dia punya reaction tu memang gila. Super laju. Dah kena kepung pun lepas. Sebab apa yang saya boleh tahu, apa yang saya pelajari, Excel dia betul dia pergi flank belakang. Dia dapat bunuh satu orang Tong Jabau tadi. Tapi 2 player Tong Jabau tu, diorang tak layan Excel. Diorang pergi mara ke depan dia. Dan bila diorang mara ke depan, diorang dapat satu knock yang siapa kat pokok tadi kan, player Talon tu. Dapat satu knock. So jadi situation 1 berlawan 2. Mula-mula 2 lawan 2 sebab diorang tengah gaduh 2 kan. Bila dapat satu knock jadi 2 lawan 1. Lepas tu dia dapat lagi satu knock kat Talon tu, jadi dua-dua dah knock, tinggallah satu orang. You know what I'm saying? So sekarang ni dia tak layan Excel tu pun. Ya, mati belakang lantak. Dia pergi ke depan je. So itulah. Good play daripada ni. Nampak. Dia tak layan Excel ni lah. Dia pergi depan dia. Gaduh je dengan Yoru apa semua tu. Oh ya, memang. Right. Diorang tak pandang langsung belakang. Oh, ni kena tracking. Padahal pedas. Well played daripada Tong Jabau. Sekarang di game kedua ini pun menampak dari PUBG MY sangat besar untuk pasukan daripada China. Dan memang nampak gaya. Hello Din, what's up Din? Tanda-tanda bahawa era apa cita-cita awak dulu atau awak follow the flow? Saya sebenarnya dulu saya ambil course business. Saya memang nak pergi ke arah business lah. And then tiba-tiba ML tu keluar. Saya main lah, main sambil study kan. Main. Kenapa dia orang punya mulut tak bergerak tapi suara gerak? Lepas tu tim lagi satu dia Ula pun sama juga jumpa dengan PMB. So perlawanan antara negara mereka sendiri macam sering kali sekarang ni tercetus. Kalau lihat kan pada TJB dan juga apa nama situ Tianba. Tengok mulut. Relationship Boom dan juga AE tu boleh nampak lah ada iras-iras kan. Satu memang main safe gila-gila. Macam mana ada buat? Barbar gila-gila. Macam mana ada buat? Opportunist lah mengambil kesempatan kan. Ini nampak menarik sebenarnya. China is back. Not gonna lie. Zani, thank you. Thank you. Dah kita pergi kasa English. Ni dah habis dah. Antar gambar. Kenakal. Okey, sudah kata kamu. Sudah. Cuma bila banyak stream ni banyak bercakap kan. Jadi dia macam dia damage boleh sikit. Buat ada nak cari editor kan? Habis saya tengah mencari editor sekarang ni. Tapi editor yang menggunakan PC lah. Dia tak guna phone. Dan dia tahu nak guna Adobe. Dan sekian-sekian. Tak nak editor yang gunakan phone. Kuningnya muka on the go. Lighting dia kot. Saya rasa lighting dia. Siapa jika nak team daripada China? Tong Jabau. Alhamdulillah. China Aeros back kah? Nampak gaya macam diorang dah kembali. Diorang dah kembali untuk merebut piala semula ni. Nak send resume kat mana? Juga kan saya pun cari editor yang kreatif.
Sekejap, saya nak buat pemilihan lah nanti. Nak bagi link apa kan? Apa nantilah. Shoot kan nanti kalau saya buka apa ni pencarian tu, awak try lah hantar. Try hantar awak punya editing apa semua. Pakai CapCut PC boleh ke? Nak yang boleh pakai Adobe. Awak balas chat aku. Tak, sebab masalah awak minta gambar Jit. Malas nak baca komen Jit ni. Bagi motivasi sikit tu je all. Mana tu boleh. Boleh, diorang boleh. Diorang ada mouse Goku yang akan memberi kata-kata semangat dan motivation. Muhammad Basri, thank you for the gift. Dah ada PC dia pakai CapCut kawan. Betul, memang problem. Din memang buat pertandingan lah Fuad, siapa menang jadi. Ya, dia tak adalah buat pertandingan. So basically saya akan buat shortlist lah. Contoh let's say ada 5 orang hantar resume, saya akan shortlist lah mana yang the best. And then last kali saya akan bagi dia video, dia edit. Kita tengok macam berapa hari dia boleh buat satu video dan macam mana creativity dia. Skyriff, thank you for the gift. Siapa yang berminat dengan makanan Sabah boleh singgah TikTok kami. Makan awak kat mana? Tak pucung. Tak pucung. Saya tengok saya memang minat makanan Sabah ni. Awak jual apa je? Dekat pucung dekat ni. Tutu bengau. Tutup. Ngau cap. And then this one, they ended up coming out with a strong match. And what I really liked out of that right there is that they were still doing that compound play, but on top of that, they were having a great split. Mau tutup. Mau tutup. Ngau cap. Away from this squad. Macam nama Thailand. Maksudnya tu. You can see the stats right here. 1800 damage, 11 eliminations, and most of those come from QCC, which Paraboy. Nah, just kidding. Not too soon. Compelling. Too soon. You're comparing an Bosku. to Paraboy. No, Mi lembu. Who would be the NA Sedap ni tu. Paraboy? Nicolo. Aish. I mean, they're here in some aspect. Yeah, Sedap obviously, ni. great game. I mean, the thing is, coming in from PL, coming New in from the chap. regional clash as well, we are seeing some Apa banyak sangat ikon BB ni? Saya pun tak tahulah Stella. Saya pun dah ban banyak betul ikon BB tu. Geram betul lah. Spill info sikit pasal tim Solos. Hai, mana leh? Korang nak tahu information, korang tanya Solo sendirilah. Korang tanya dia sendirilah. Kalau ada HOK nanti aku join lagi. Tengah ada event boleh full party tak? Oh ya, tengah full party. Boleh full party. InsyaAllah nanti kita main ni. InsyaAllah. I think it's fair to say there was a little bit of a lull here for PMWC. They're coming in hot, they're coming in strong. I do think it. Go on. Ngaucap ni maksudnya apa? The end of Nova's Mi eh? Exactly. I mean, I think that they've come in with great practice under the. Awak tak baca komen? Ada, saya baca. Aku tak sanggup solo. Solo best lah. Okay, jadi macam ni. Kalau awak nak boleh ke freedom meet. InsyaAllah nanti kalau mana tahu saya datang kan. InsyaAllah saya review secara ikhlasnya. Mi sop kerbau. Oh, ngaucap tu mi sop kerbau. Baik. Apa nama jap tadi. Tak adalah, saya tak masuk tim solo lah. Apa ni? Okay, so kalau awak main solo, just anggap je lah bila awak main solo ni untuk belajar hero, belajar game apa semua. Tapi kalau awak betul-betul nak kejar rank apa semua, main dengan kawan lah. Sebab saya hari tu 3 hari berturut-turut saya sangkut dekat 42 bintang. 42 bintang jatuh 38. Lepas tu 38 naik balik 40. 3 hari lah. Saya nak kejar epic punya pasal 3 hari straight saya sangkut kat 42 bintang. Geram duk. Kau nak join ride motor sekali boleh? Ride motor. Tahun ni ada lagi tau ride to Europe. Dan tahun ni insyaAllah tak tahulah saya nak pergi ke tak. Saya tak tahu lagi. Sebab tahun ni kemungkinan pergi ke arah Espanyol dan juga Morocco.
bitter rivals, I would suppose, for this tournament was to be eradicated, then yeah, it was very well done. As I mentioned, Scout being Ada kawan duk Mat, banyak hero aku belajar dah. Main tu main dengan Hani. Banyak ada supporter Abang yang main Choki. Try main dengan orang. Rupanya Ahmad stuck mid sebab tak ada mid power. Dia macam tadi tu aku gugup je. Okay lah, boleh diterima lah. Game pertama tu nampak macam shaky sikit. Tapi lepas tu nampak yang solid mid. Wah, betul ke dulu Simon bos korang? Ya betul. Simon bos kita orang, bos Simon. Benar. Dia seorang bos yang sangat friendly, sangat baik, sangat baik. Best sangat Morocco, cantik dan bersih. Apa membuatkan saya nak pergi ni. Suara awak okey, tapi tadi tengok ni on the go tengok ni on the go tengok ni sekarang. Watch this. Pasukan daripada Mong Yoru dah naik balik. Tengok ni. Nego. Tengok. Walaupun cuba daya upaya untuk Prone. Tadi tu juga ada. Tengok ni. Kedua ini nampakkan kualitas. Tengok. Sangat suara ada. Untuk pasukan yang datang dari dulu pula. Era China distract. Yang memang nampak nampak ni, tengok ni on the go. Sekejap. J dah habis. Suara gerak. Suara dah dengar tapi mulut tak bergerak. Ni apa ni? Tapi masalahnya mereka kau ada skill baru ke? Saya rasa tim lagi satu dia pun sama juga dengan 4MB. So perlawanan antara negara. Saya merasakan macam sering kali sekarang ni tercetus sekali perlawanan. Lepas tu tim lagi satu Ula pun sama juga jumpa dengan 4MB. So perlawanan antara negara mereka sendiri macam sering kali sekarang ni tercetus. Bukan juga tapi itulah banyak technical issues ni, technical issues. Tapi J punya okey. Tengok J punya mulut okey. Main safe gila-gila. Satu lagi kau boleh tengok tu gila-gila ambil ke apa tu opportunist lah mengambil Finn, thank you for the gift. Thank you. Jangan baca komen. Si on the go masuk stream. Yap, memang betul. Tak, ni bukan delay, ni skill, ni semuanya skill. Saya akan berjumpa dengan anda dalam PMWC. Nampak tu? Jumpa anda. Sudahlah. I personally want to see a little bit more out of DX Xavier. Aduh. Abang main je dengan Ani tu. Dengan Cicot tak tahulah trusted ke tidak. Tapi kalau nak cuba ambil risiko boleh je try main dengan Cicot tu. Last kali saya nampak Cicot dekat Master lah. Macam tak pernah jejak Grand lagi lah. Grand. Tahu tak Grand. Buat game apa best dekat Steam sekarang ni? Okay, kalau saya nak showkan game korang awak main lah. Main game Resident Evil, apa-apa Resident Evil daripada nombor 2 sampai nombor 8 semuanya best. Tapi Resident Evil ni agak mahal sikit lah. Satu game dia 100 lebih, ada 200. Macam mana jalan cerita Liga ni? Alright. Listen. Yeah, so Liga ni akan dimainkan selama 2 minggu. Dia ada 3 peringkat ataupun 3 stage. Stage pertama adalah grouping stage, di mana 24 pasukan akan bertanding untuk mendapatkan 12 slot. 12 slot ni apa? 12 slot ni untuk melayakkan diri mereka ke main stage. Main stage tu apa? Main stage tu adalah grand final. Alright. So apa jadi lagi kat 12 tim yang tak layak tu? Okay, 12 tim lagi yang tak layak tu akan ke last chance qualifier. Bila? Hari Isnin dan Selasa kalau tak silap saya. So, 12 tim tu akan bertanding untuk dapatkan 4 lagi slot untuk dibawakan ke main stage grand final. Yeah, baby. So, sekarang ni kita cari 12 tim daripada 24 tim. Lepas tu, esok lusa kita cari lagi 4 tim. Cukup 16 tim, kita akan main stage pada Jumaat, Sabtu, Ahad, Minggu hadapan. Faham tak? Terima kasih info. Ya, makcik. Sama-sama, makcik. Macam tu ceritanya. Ya. Alright. Thank you, Fredo. Ya, bagi salam. Tak faham. Makcik ni pun faham. Kau tak faham, Cot. Terima kasih info. Ngasih info. Swan, thank you. Rins lost memory, thank you for the gift. Macam tu ke? Ya, macam tu. Macam tu ceritanya. CR, masuk CR.
CR. Hello. Mana CR? Take a bit of gift. Muak pula aku tengok team logo punya Liquid. Itulah pasal tu. Kenapa Liquid tu? Dia tengok performance Filipina dekat. Diorang bawa main satu game. Kita tunggulah. So I think our rotation was really good. Yep. I think our rotation is really good. But I think we lost too much time trying to third-party the teams, and we ended up forgetting our main goal, that is trying to find our entry point to the next save. So this ended up punishing us very hard when we tried to find the entry point. That was like 3 teams around. Tengah dengar dia punya interview ni. So basically apa yang dia cakapkan adalah diorang terlalu banyak membuang masa untuk terpati. Sampaikan diorang lupa matlamat utama diorang adalah untuk membuat rotation dan memasuki ke tempat compound yang diorang pilih tu. Kenapa nangis? Dah bika. With dual gaming chipsets and 144Hz AMOLED screens, the GT20 Pro will equip teams with up to 120 FPS, which is also the first batch of supported devices, offering esports level performance and visually stunning experiences in the 2024 PMWC. And you never guess what, Hot Jukes. Ajar cari setting sensi. Oh, itu awak kena belajar sendiri lah. Awak kena try sendiri. Yang ke 3. Game yang keberapa? Game yang ketiga. Sudah day 2 match 3. Dah azan, dah masuk waktu Isya. Habis korban tengok. Gila pujuk habis. Kita tengah kerja lah. Nak tengok macam ni tak boleh. Saya tak akan tunjuk kat stream. Mengelakkan I love the fact that when it comes to his idea of building a new team, right? Not just having an idea of what he wants and fitting just random players in there that will make that happen. No, search out different players and then build off that, right? Find out what each strength is. How can we make this work? Bukan Ain Fahana, bukan Ain Fahana. I like his answer of what happened in the last game. Sometimes you get a little antsy, head up a little bit too early, and in a tournament like this, that small mistake, you can pay big time for it. Absolutely. We'll see if they're able to stay a little bit less squirmy in their seats this time around. The playing path, very similar to the first one, Lepovka down to Primos, but the circle very much not similar to the first one. Anak saya pakai baju opposite side of the map, down towards Primos. This is good news, potentially, for a team like Vampire. Obviously, mean Kale on the desk, mean old Kale, that grumpy old so-and-so, was saying how bad they were in those first 2 matches. No, but they have only got 1 point, right? So this is their chance. They've got the circle shifting out their way. They aren't going to have too much to getting on with. Ayala, okay. Shot out the sky. It's a skeet shoot. Nangis ni rindu habis ke? Man, that's like shooting ducks in a barrel, as Scrooge must say. You know, so it's crazy to see that right off the rip. That's gonna hurt, especially since TJB did so well in the last match. I'm definitely gonna be calling him Scrooge McHale from now on. Scrooge McHale. Yeah, I think that's a new name right there. Hopefully we can see him change it on all platforms. Yeah, on the lower thirds. I'll get on to Tomash about that one. We'll be all right. D plus Kia, they're currently dropping out towards school. Should be fairly easy transitions out southwest for them. In a previous match, we saw Everest be quite an important feature. That was Reject who were taking control of that one pretty effectively. But right now, Falcons are pretty close to it. Al-Ula XIHC dia suka masuk bilik saya sebab isi saya kan banyak lampu. Duduk di sini banyak lampu. Jadi bila dia masuk tu dia akan boleh main magician baju dia kan. Yeah, and I think that they're going to make that set. They would have to do it already. And that's the thing that every single time they have kurang ajar so dengar far away. petik gua ni. Selengor. Sampai hari ni masih gunakan selengor dan kelang sebagai klang. Klang. Aku pernah kena tau je. Bukan klang lah, kelang. Bukan selengor, selangor. So sekarang ni saya cakap selengor dan klang tu fikir 2-3 kali kak. Aku kadang-kadang yang klang ni memang saja bukan saja biasa sebut klang lah sebab kalau dulu
mana-mana iklan. Rasa memang saya perlukan air manis lah untuk bagi saya tenaga. Tadi game pertama tu saya macam terbuka kepada semua orang yang berada di Klang Game Valley. 1 ada Team 2. Dia akan sebut Team 3 mampus. Tak ada kena-mena kan Team 3 kan. Tapi itulah saya tak ada tenaga tadi. Bila dah minum air yang manis ni terus saya dapat sugar rush tu, you know. Lepas ada Saya malah nak dengar Wonder Girl. Saya tak nak dengar Wonder Girl cakap apa. Tahun Kajang. Sorry orang Kajang. Waalaikumsalam Arif. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak sedikit komen tentang solos buat Team ML. It's a good thing. It's a good thing. It's a good start. Memang banyak betul orang. So mudah-mudahan insya-Allah all the best untuk solos saya juga. Ya, kenapa nangis? Dia habis ke? Kemudian ada Lung. Inilah. Ada Lung daripada Nova. Kail. Daripada Malaysia juga. Inilah. Halo, sedihnya muka. Kenapa? Perkataan ataupun nama Lung ni. Kenapa? Sekarang kita tunjukkan dengan Tospic. Comilnya. Dia buat ni yang bulat dia. Siktas para Jin Chua ditunjukkan kepada anda juga pada ketiga ini. Tengok lampu semua. Tengoklah. Lampu semua ni. Tengok Abi pun boleh. Abi pun tengok inilah PMWC bukan PMGC bukan PMSL. Lama tak tengok live. Selamat datang Hakim Panjang. 12 orang saja yang keluar. Rasa macam nak anak. Boleh sila kahwin. Survival stage di mana dekat situ 4 Abi Fuad yang baik. Ya. Abi. Susahlah nak lepas. Di sini lebih Fuad nak main kompetitif ke? Tengah rehat. Tengok anak tak boleh lah. Tunjuk muka tak boleh lah. Kenapa sedih sangat mukanya ni? Jemilnya. Nak mengelakkan Ain. Jangan panggil marah je. No, jangan panggil marah je. Panggil saya Fuad Comel ke Fredo Comel. Saya okey lagi. H1, thank you for the gift. Thank you. 3-4 ni markah mereka sangat-sangat rapat begitu dengan. Yang tu tim mana? Tim daripada China. Ui, 87 point dia. Macam mana tak 87 Kalau setiap game dia bawa balik 12 kill, 13 kill, 14 kill. Tianba ada di atas. Dia cakap tunggu Abi nanti Mikael. Dah besar PC Abi Mikael punya. Boleh. Mikael nak pilih mana ambil lah. Awal itu mereka sentiasa berada di top 3. Kenapa sedih sangat mukanya? Sedikit. Dia bukan sedih tu, dia macam mereka mendekat pasukan Malaysia ataupun pasukan kita U2 dia baru bangun. Olio adik look. Boleh lagi ke you all nak champion? Boleh. Tapi sekarang ni kita main grouping. Baru kat grouping. Belum pergi grand final lagi. Game yang ketiga untuk hari ni. Tidak berjaya sangat untuk Olio. Aman handphone Infinix tu diyakini untuk PUBG dengan MOBA. Saya rasa yes. So far saya pakai Android kan. Macam Infinix is okay. Is reliable. And then Oppo pun okay. Memang padu. Lagi ROG pun dapat okay. Saya dengar banyak good reviews daripada kawan-kawan. ROG is good. Mikael tak sedih tapi Mikael geram. Mikael geram. Abi pun geram tengok Mikael. Comel sangat nak gigit. Semoga Mikael tak panjang macam Abi. Kurang asem. Apa ya? Saya akan suruh dia main Flash Lane nanti. OnePlus macam mana? OnePlus pun so far saya dengar okay. Banyak good reviews pasal OnePlus. Mikael rambut macam Abi dia tak? Saya rasa takut. Rambut dia lain sikit lah. Aman Saleh Harry, thank you. Thank you. Kenapa komen hilang-hilang? Infinix pun okay rasanya. Iko pun nampak macam good reviews juga waktu PMGC lepas kot. Bila nak live PUBG PC robot? Robot esok dia datang semenanjung kan. So rasanya nantilah tengoklah kalau ada waktu free ke apa kan. InsyaAllah. Kenapa lah Anta punya handphone kalau main mobile susah penuh nak dapat ping hijau. Kadang tu kan ada setengah phone dia tarik line macam belacan tu. Kenapa dah tak ada suara ni? Suara orang hilang tu. Problem lah stream. I go to the stream English first, okay? Wait a minute Because today I will speak in London. Ringin nak tengok rambut Fuad Silver lagi. Itu pomade lah yang silver tu. Saya tak dye pun. Pomade. Awak datang jumpa Dibo ke? Adalah tu. Kinju dah nak kahwin dah kot. So awak datang KL. Tadi dia bagi tahu dekat stream dia datang KL.
Si awak mau jumpa 1000 ke? Tak tahulah saya. Banyak orang boleh lepas ke grand group stage. Boleh. Diorang boleh lepas ke main stage. InsyaAllah. Banyak kan doa untuk diorang. Sebab sekarang diorang punya point pun nampak macam alright. 55 point. Tapi hari ni hari kedua diorang main. Esok rasanya diorang tak main dah. Sebab satu group ataupun satu tim akan bermain total sebanyak 12 game. Samsung saya tak tahu lah okey ke tak. Tak pernah lagi dengar review lah. Tak tahu. Esok pagi Obot pergi KL. So siapa-siapa yang gerak nak pukul Obot boleh tunggu. Sambut Obot kat ni KLA Jumpa pukul. Sebenarnya saya tahu je tiket ni semua gua apa. Takkan nak bagi tahu korang. Biarlah tuan mulut yang bagi tahu. Kenapa VP tak perform? Ya tak ya. Di nombor 24. Apa lepak dulu. Diorang jenis yang lambat panas. Sekali lagi Mat. Jenama apa yang jenama apa Amah? Yang mana satu? Jenama pas apa ni? Tolong connectkan saya. Namia Tazia. Thank you for the gift. Map yang ketiga guys. Map yang ketiga. Red Magic Y2K pernah pakai. Dia kata sedap. Dan waktu iPhone tak ada 90 fps, Red Magic tu ada 90 fps. Ya Allah, saya benci betul lah kalau orang spammer judi tak guna ni. Korang clearkan komen je untuk clearkan orang punya chat ni. Tak guna betul. But you know what's not cool is this rotation they're going to have to do. Very fortunate for them that this side of ruins is not dekat ni komen dekat YT ya. They're going to definitely have to combat a couple teams if they want to even get some points on the board. Timindor tak ada ke? Ada dekat Talon Timindor. Where do I think the zone's going to go? Let's see. Tenggelam komen aku. Komen bagi hilang komen orang. I think it's going to go over to the North Gap. Thank you Fasker, thank you. Hard shift east and it's going to be right on top of tak apa ke tutup sponsor tu? Tak tahulah diorang kalau ada conflict interest mungkin diorang akan ni lah. Semalam lagi Din. Udolines punya route. Saya rasa diorang akan rotate ikut perairan ni. Dia nampak macam Jimmy tengah lead rotation ni. Diorang akan rotate agak jauh ke kiri, ke belah kiri, belah barat. Kita tengok. Nampak macam satu kemasukan yang okey. Tak apa, korang jaga korang tengok. Udolines tiba-tiba dalam circle lah. Asal dengar macam suara Rafael. Bukan. Salah. Buat komen kau sub Sony. Juga tu kan. Just taking those shots and able to land them time and time again. I'm pretty sure my guns don't work like that when I play. Tony K with the Mini 14 as well, a range able to do a lot of work. Tiempo actually fell back from their position that they were holding on that line, so they are giving ground. They didn't want to be the team actually holding on. Tony K busting out that mini. What budget PC kau berapa? Mid-season championship dominated with that weapon, so the gun has definitely shot off here, so teams need to be careful here and have to start shutting him down quickly. Meanwhile, Chips from D plus Kia gets knocked. We're starting to see fights happen all over the place. D plus Kia getting punished once again. They are holding that edge of hospital and they are getting picked apart. Mana mood kau ni? Tak tahu lah. Mood saya tidur lah. What happened? Out reject just like that. 3 eliminations for Tianba, and they will not slow down. That's 90 points now. Tianba is on fire. 10-point average guaranteed. Muhammad Izzati, waalaikumsalam. Alolex IHC trying to fend off against D plus Kia as well, but it's going not great right now. Rival sedang dilakukan. They have been all but Sharp betul dia fire. Memang diorang ni bukan biasa-biasa. Tembak diorang memang tajam. Silap langkah, knock. They're going out with a whimper. I don't know what's going on with D plus Kia. I think if I were to guess though,
Sorry guys. I don't know what's going on with D plus Kia. I Dia think if belacan. I were to guess though, just from what I see here, Arame dikeluarkan di tempat yang ke-14. Di manakah Yudu Lions? Please spectator satu kali. Rata Arame diratakan oleh TJB yang dikacau oleh Vampire Esports. Cina ada berapa tim? 2 tim. Ada Tong Jiabao dan juga Tianpa. B jadi P betul. So jadi sebutan ni adalah Tianpa. Just taking a look at the map right now, you can see the mad balls on your screens descending from Everest. Ali, thank you for the gift. Nine, thank you. Asker, thank you. Alright. Tak ada orang kat sini. On the north side of the Menarik. farm, taking control of a compound. Saya rasa Dingo Xavier mungkin boleh baca circle ni. Oh tidak, rupanya tidak. Oh, Yudu Lions dalam zone. Nampak tak? Diorang rotate ke arah barat dan laluan diorang tu selamat sangat. Tak ada siapa nak ikut laluan tu. Mungkin dalam pemikiran semua orang tempat tu dah padat, tapi sebenarnya kosong. Yudu Lions dah baca game, bro. Yudu Lions. Arisa, thank you for the perfume. Malaysia, you're all the Malaysia hanya satu saja wakil. Yudu Lions. Ini. Hari tu pun dorang nombor 3 dekat kawasan tu lah, kalau korang ingat last tournament dorang. Al-Ula tim bola Arab ke? Ya, betul. Saya rasa begitulah. Al-Ula. They got their eyes on Besiktas Black right here. Yeah, a push is imminent on this location. Oh, saya boleh nampak moderation activity. Newsy for Vampire flowing around the edge. UZ did go down, get knocked and flushed for Tiamba. So was Long dengan Paraboy dah tukar team ke? Ya betul. Paraboy dah pergi ke the team call lah. Saya lupa adalah Long pergi ke VS. Hello ADM. Waalaikumsalam Zulfahmi. Thank you for the gift. JD Esports, ya. JD Esports. So Long ke VS, manakala Paraboy ke JD Esports. They gotta perform here and now. Meanwhile, we watch Vampire. Diorang betul-betul split besar. Menarik. Dua-dua compound dia ambil Nice. Hari ni makan apa? Hari ni saya makan nasi bersama dengan lauk ikan masak kicap yang sangat pedas, sedap. Itulah. Dan juga sayur kacang buntas. Memang sedap mija masak. Memang sedap. But let's take a look over here at Mad Bulls on the rotate. Very, very close to Talon Esports. Yang PLMY bila? PMPL tak ada dah. Sekarang ada PMCS je. Mija masak ke? Yeah. Isteriku yang tersayang masak. Nice tracking daripada Talon. Satu kill dalam tangan. Oh! Salah langgar bro. Lu salah langgar bro. Lu langgar Tong Jiabao. Tong Jiabao. Yeah, I would have liked to see Mad Bulls take that commitment onto that fight there rather than the blind send. At this stage, buat baby mana ada kat ruang tamu dengan maknya. 95% of the time. Let's look at this replay though. Sean. I mean, this man has been on point today. What can you do? What can you do when someone's on fire like that? It's just dah lama tak nampak orang pakai DP ya. I see on the off angle for Falcons, lighten up team Liquid. Kalau tak dulu DP sedap gila tak dulu waktu dia tajam gini. Near that radio tower there, and they are trying to roll on up. You got Talon trying to push on in. This is a three-way fight right now. Nampak ada pergaduhan sekarang ni. Falcon memang nak fight ni. Falcon memang nak fight ni. Misery, Linux down, and Talon are suffering at the moment. I think the tetapi might be on Falcons rolling up into this fight. But hang on a minute, I had to turn that around. They've just got down completely. They try and overcommit. And siapa yang grenade dorang sampai semua mati tu? Everybody's having a bad day. Team Falcons got deleted right there. They tried to commit to that radio tower, and they got knocked out. Meanwhile, Vampire Esports were able to get some reses off, so they still have 3 players up, and they're trying to commit onto this edge here. Satu bom dia terus tidur semua tu. Around the corner, 2 players. Rindu nak dengar Fuad cakap thank you for the stars. Thank you for the stars. Thank you for the stars guys. Yeah. Yelah dah lama tak live ke FB kan. Kalau pun rata. Siapa yang gaduh kat sini semua yang rata.
Tapi itu adalah berita yang baik untuk Euro Lions. Euro Lions sekarang ni tengah berhuha-huha. Walaupun kosong kill, tapi diorang, saya merasakan diorang akan berada di top 5. InsyaAllah. InsyaAllah. Bila nak kahwin lagi, kau gila. Kau gila. Tapi chicken insyaAllah. Tepat tu, tapi tak cukup Ya all chicken ni, amin. Jaminkan je. Al-Ula. I really question Demo's decision to do this and the fact that Stones wasn't able to get any damage onto him. Yan pa. A misstep there, maybe needed a little Yan bit more. pa, nali, yan pa. But Demo gets some info and folds back in ahead. Kimi, thank you for the gift. Pumpy, thank you for the gift. Thank you for the gift. Mana tim Malaysia tu je? Tu nombor yang berada di kedudukan nombor 5 sekarang ni, Euro Lions. Tapi kamera tak tunjuk diorang lagi sebab diorang tak ada gaduh-gaduh. Tony K dijatuhkan. Semua dilontarkan untuk mengaburi penglihatan musuh. Adakah grenade akan sampai? Assalamualaikum. Stone tak jawab salam tu. Bom tak kena. Bom tak kena ke arah dia. MV sekarang ni memang lepak je. Tunggu ya, siapa gaduh dapat nak dia nampak. Tidur ni nampak grenade macam tepat. Maafkan saya, itu smoke. Kawan dia yang paling smoke. Maafkan saya. Mungkin dah berumur kot. Acado, thank you. Thank you for the gift. Biasanya tim yang average 5 kill ni bakal champion, kan? Dia menunjukkan tim tu agresif. Dan agresif dia sangat-sangat sangat-sangat function lah. Lucy dijatuhkan. Al-Ula 11 kill dalam tangan dah sekarang ni Al-Ula. Rogue, Lobe, heals up, stoned in the smoke. Tony K rolls forwards. Up into Okay. the rock. Has the Tony K jarang pakai shotgun. spray against the UMP. Trades out. Good fight daripada Vampire Esports. Siapa yang cakap Vampire Esports tengah tidur tadi? Bruh, dia dah bangun dah. Ember dah bangun. Ember dah bangun. Lu jangan kejut lawan yang sedang tidur. Maksud pun dia tengah nafsu kill. Dia basically dia confident nak cari kill lah. Dan bila dia cari kill, Diorang take fight tu clean. Maksudnya macam tu. Yang membuahkan hasil, bila take fight, fightnya clean. Tim dia tak terkorban. Tekel. Kira sekat arah kiri. Tengah. Bawah. Okay. 4MV akan banyak arahnya nak tengok ni. Ya Allah, rasanya tak langgar kot. Ya Allah, ada zone tadi betul. How these teams decide to play it. You can see Tiamba scouting for quite a long while Cuma kawasan diorang lepas ni susah kalau dia nak keluar dari rumah tu betul. Tiamba, if they want 11 points average, they need 99 at the end of this match. They are currently 6 points short of that mark. When you don't count the placement points they've already earned, which isn't too many yet, but it will start to ramp up. So they'll be looking for that 6-point extra cachet. And they could get it. Okay, ya Lions nak kiri. They're looking good. Now let's see how Alliance is going to approach this fight here. Yap. This is a good fight. Yanba pun nak masuk. Okay, this is a good fight. Masuk kes. Lions, kes. And there's 2 players now remaining. They lose 1 on the roll up, but are already a lot Nanti of damage done. Jimmy memang OP. As well, and Tiamba lose a second. It's Shan. 5 eliminations already. Tajam siap Shan ni. Daripada tadi tajam dia. Backed off this hold. Alliance on the south That's edge it. going to move on up to replace that pressure as well. Diorang memang nak clearkan kawasan ni. Euro Lions memang nak take fight ni. Around the edge of brute force as well. Look at that. He's now out on the east side of them. Kalau diorang dapat kawasan ni memang sedap dah. Diorang nak main open kejap lagi. Can he get it back into the fight? Yeah. Euro Lions. Rasanya diorang memang seeloknya clearkan tempat lah. Supaya next ni nak gerak ke open field tu senang. Ni grouping je betul. Grouping.
Tapi saya hanyalah penonton, saya tak tahu, saya belacan. Yang Shan dikeluarkan. Finally able to stop the proceedings there. Ya, dorang nak clearkan ni. Jimmy tengah scouting sekarang ini. Alliance now. Sebab kalau dorang clearkan, nampak, dorang boleh main kat depan ni. They've already been softened up by Tiamba on the north side, and this west side is looking so open for them. Olio dijatuhkan daripada jauh. Okay, boleh revive, cantik Jimmy. Jimmy di boss. 4MV yet to dispatch Besiktas, but once they have, or well, if they have, sorry. Okay, revival akan dilakukan. Tak ada masalah. Will very likely be able to do so. That's kind of the main threat that I see. However, Vampire on the north edge still surviving. I don't think for much longer given Cluck's position here. Yeah, Clux is staring at him right now, but the zone could still go north. Clux mana-mana. Ada look dari Clux. Centers up right here. Apple G, Shinchan. Tengok lagi. All these teams, but 4MV are still alive. They have 3 eliminations so far, and they're gonna have to rasanya open field lagi. Zone akan shift ni. Black and vice versa. Let's see what happens with this next zone shift. This is stage 6. Jimmy. Stage 7. Jimmy. Pecah palanya. Tu punya shot tu. Nearly. With the stiff arm. Finding nearly a second knock there, but that allows him to dapat ke? behind the hay bales. Vampire sebab dah mati dah ni. Next circle dia mati. 45 seconds until the close. The train up to their Okay. Ini macam tempat yang baik untuk adik lu. Maybe a little bit more maneuverable, but with Cluck able to have complete control over the runouts, there's basically kawasan tu prep pot tu pun sedap. Cluck is busy elsewhere. Tony K has to hit a miracle shot if they even want to survive, but it's not looking good, folks. I mean, they did enough. They did enough, right? 6 eliminations so far, top 5 position is nothing to shake your head at for a team that's just coming in here today. Kalau diorang hidup sampai ujung-ujung zone, ujung-ujung circle, ujung-ujung game lah. Selesai. Hidup lama lah. Okay, ni memang free kill untuk Yuda Lions. Yang boleh nampak rasanya look kot, adik look kot. Sebab yang kat tu kena gerak, Jimmy dengan Olio kena gerak. Adik mungkin kena tengok kawasan tu. 600 damage dah untuk adik look. Oh, nice. Rata. Oh, miracle vibes. The side of the compound able to push their way on in, forced on in, and I take my words back. I thought 4MV had it in the bag. But no, they did not. Besiktas Black coming in chicken sangat lah. Chicken sangat lah ni. Chicken sangat. Besiktas rotation. They're taking up even more real estate. Tony K though. Orang hidup lagi ya, dia tak dapat. Out of that hay bale with all that chaos from that fight. Brute Force still have pre-pod there, and if he's a snake, if he's not gone noticed by Vampire, that could be the death of an alliance of shimmied on out. Cantik grenade daripada Jimmy daripada semalam. Grenade dia betul-betul connect. Bluetooth device is connected successfully. 2 knock. And Poser goes down. 2 knocks now for Besiktas, and Alliance come on, lagi. They just want to keep the pressure on. They know that they're outside the zone. They don't need to move too far. Yeah. They don't need to move too far. Just keep them. Yo, they gotta watch out free kills. Tony K is still in the mix right here and could cause trauma for this team because Besiktas lagi knockdown didapatkan oleh adik Olio, maafkan saya. 4 point percuma ni untuk Yuda Lions. Last guy. Cantik macam bubuga. Vampire 7 elims, Tony K with the mini 14. They're split 2 and 2. Dua lompat sekarang ni memang ikon dalam tangan. Buat macam tadi Yuda Lions kat sana. Finally, is he going to get dismounted? Yes, I think he is. Memang chicken. Yang kedua untuk Malaysia, chicken yang kedua untuk Yuda Lions. Yeah, baby. Jimmy telah pun di knockdown. That's a critical knock. Yeah, that's a critical knock. Critical. Better Fury. Berserker Fury. A 2v4 to get a critical chicken dinner. Critical, very critical. High ground position. With vision over towards the Vampire players, they have to move forward. Vampire move forward. Okay. Oh, that's huge. Oh, it's a 3 versus 2 situation right now. Oh, I need to speak in London right now. It's getting hot in here. It's getting hot. Come out one by one.
Yeah. Essentially allowing 1v1s to happen. No. Don't ever let 1v1 happen. 2-2 split. They haven't fully It's a reached 2-2 split. Too far back, but now they move in. I think it's gonna be a chicken dinner With that backstop. for Malaysia. The off angle, the wild Order the Judo Lions. Left in his bag. Kluk position is very crucial right now. Adik Kluk is playing a very crucial role of being the bird's eye or his teammate. Oh, speaking London. This is a terrible play, I think, from Alliance. This is no. This is not a terrible play. What are you talking about? What are you talking about? You take that back. Olio, That nade was there, but it's still quite on the target. don't say like that, Castor. What are you talking about? It's a terrible play from the Judo Lions. You don't talk like that. You wait, you see. Now you tell me now. It's a bad play or not? You tell me now. You tell me now. It's not a bad play, right? Out of there. So It's not a bad play. GGWP. Judo Lions. Winner chicken dinner yang kedua untuk Judo Lions. I asked the caster back. You tell me now, is it a bad play or not? It's not a bad play, you know. They have jumped up the table Dah cakap dah. a little bit Position faster adik than memang most paling first crucial. matches would have you believe. Dia boleh But overview the chicken semua. dinner goes to Alliance. That's right. Their 2-2 Alhamdulillah. split, Lupa their nak hold sebut. on shift Alhamdulillah, just syukur. opening nades. They knew they didn't need to Rasanya commit to kita it. solat They isyak played the dulu lah outside. sebab game akan start lambat lagi. So saya rasa saya nak pergi solat isyak dulu because the next game will start in around 10 minutes. You know, if I'm speaking, I'm serious. Okay? So how about we go and do the isyak prayers together? Perform the isyak prayers together, yes? Agree or not agree? Jadi imam, imam online pula. This was one that we definitely wanted to see early on. Sorry. What is this? Something I'm sorry. you really like to see. Who is the So on caster match yang in cakap fourth bad place. play tadi ya? So you do Alliance rather, going to be jumping up pretty far with. Yeah. They're gonna jump up on the leaderboard. Man, D plus Kia. You know, speaking of disappointing performances so yeah. far. Oh my Okay, goodness. I'm gonna go isyak ya guys. See you guys later. Jangan lupa solat isyak kepada yang beragama Islam. Jangan pura-pura gila seperti mana yang saya selalu ingatkan. Jangan pura-pura gila. Takut jadi gila kan. Solat ada. Ya. Last 3 matches for them. So, man, they really need to pull something out here in these last 3 coming up. It's not been a repeat from yesterday, and that's what happens when you get a death group green coming on into the mix, right? When you're playing against teams like Team Liquid, like, Tiamba, who's just always in their group anyway. Right. But when you've got Falcons coming in, when you've got Team Liquid, and I mean, on that last game, I guess Vampire, maybe not the first two, yeah, there's so much more pressure on you. And it has been such a great watch to see Tiamba do what they've been doing over these last 3 matches. But we've got 3 more matches still to come for you today. We're going to be taking a break. We'll see you guys there. Make sure you stay tuned for more PMWC. لحظات البداية عاشت معنا. كنا نحسبها وقت للتسلية بس. نحسبها بس ذكريات. عبود أعطي أختك اليد يا ولد. ابتكرنا فيها ابتكارات، وإذا بغينا قلبناها خرافات. كنا نحسبها بس لمة وصحبة وسهرات. انتبه نوب ترى نوب. لكن كنا نشوف عالم ما حد يشوفه. لا تشغل وقته بشيء يفيده. الله عليك على اليد سود. عالم كبر وعاش فينا. عالم الحماس فيه يوصلك كل مرة لحلم أصعب، بس ما يصعب عليك. بارد معك وين ما تروح.
you guys have been watching so far today, you might have seen the PMWC Violet Thunder set and S12K, which you at home can pick up for yourself based off the design by Ailu from the PDP X Esports Outfit Design Contest. Make sure you guys pick this up because it looks sick, it looks so good, it looks clean. And I love the W on the back for PMWC. Great input, guys. Great input, gentlemen. As Thanks. they just looked at each other like, yeah, I agree. Yeah. Jason, you are the most handsome one here. You are the tallest, and you're the smartest. So thanks, guys. Tallest is correct. Yeah. All right. Well, let's talk about Alliance, the first team to get 2 chicken dinners so far here in PMWC. They have looked good, but in particular, 7, as Kalaris obviously did bring up while we're watching the games, their 4-man's late game are very strong. It has been. Not even that, just their splits have been really good. We're talking throughout watching that match, talking about teams that are being proactive. This team is so good at being proactive. We saw Jimmy being able to hit a great nade on one of the teams that was going to stop their push into those final zones. Out of Alliance, what I'm enjoying, whenever they do get a chance, whenever they do have their backs covered, they're going to be splitting, they're going to be proactive, getting ready for the next circles. And as you mentioned, being able to get those 2 wins. They're not afraid of putting themselves in danger, though, when they've found themselves at a good spot at the very end. Speaking of Jimmy, he's back for us to do it twice now. They didn't have to go out hunting for Vampire, but they definitely wanted it. Again, actually, it probably comes back to what you were saying about the brute force scenario on Erangel for them yesterday. They want absolutely every point they can scramble for, so they don't want teams denying themselves. Once you know that you are guaranteed 4v2 somewhere in this circle, you probably kind of do have to hunt them down if you want to actually get those limbs. Well, you don't have Maxman to curse you either, because he did that more enough in PMSL CSA. But I did want to point out really quickly, Aula IHC. Yes. 11 eliminations, 0 placement points. This is looking like the team for PMGC, man, where they get like no placements, no chicken dinners, just get those elims. And that's what we want to see out of this team. I mean, is that what we want to see, though? It worked out for them at PMGC. True. And it was a big question mark, and slowly but surely, if they continue to perform like that, I mean, they ended up winning PMGC, but it's just 1 game out of this team. We haven't really seen much out of them, and that's what we were talking about at the beginning of the day, too. This is a team that barely qualified throughout their PMSL because of the last match that they had. We want to continue to see those high elims out of that team. To capitalize on what I want to call it, I was talking about whilst what game was going on, almost the desperation of some of the moves that some of these teams are making at the moment in this start. It feels like a lot of the teams are leaving moves too late in some of these early to mid games, and then desperation hits, and all of a sudden 3 teams crash into a location, and then that exposes them because they have to come out of the dips, because nades are going into those dips, other teams are shooting at them. I actually was able to capitalize on some of that in this game. That's why you see those 11 eliminations come along. As the tournament goes on, that's going to become less of an issue, I think. I think teams will get more comfortable, less desperation moves will occur, so we won't see that conversion. Do you think that's a result of the format, right? Because you have 12 matches, that's it. To make sure your top 12 teams are trying to play too cautious and not the way they know how to play? Oh, I have to really think about that. That's a good question. I can give you the other side of that. Or is it a symptom of the caliber of players we have in teams and the respect they're kind of giving each other? It kind of comes to that, right? Everybody now knows. Everybody in this game can shoot. Yeah. Everybody can shoot. And now we're slowly getting to the point where the majority of people can macro good. That's not a proper real sentence. Don't use that anymore. Macro that was good. Macro good. But what I mean is they understand, okay, we need to be making this wide rotate. We only have the option to wide rotate at this point. We only have the option to try and thread the needle and get to this location. So everybody is rising the bar constantly, and it makes when all the good teams are making the same moves, you all end up in the same position. Do you know what I mean? Exactly. I mean, at the current stage, too, that we're seeing a lot of teams third-party each other. At one point, we saw, Team Falcons fighting with Team Liquid, and then on top of that, Talon came in, and then after that, I have to change it on you, because it was Team Liquid and Talon fighting, and Falcons rocks up like, yeah, we're going to park ourselves in the middle of both teams. Yep. Like, what? I mean, this is a great example, right? The location that you guys are referring to is one of the most important locations in those fields. The radio tower on that field is one of the only places that allows dips for defensive capabilities. Now, you oftentimes will have a team there, but other teams are trying to use it as a checkpoint to get then further into those fields, and then it becomes a hot pot, and, well, we saw what happened. But to go back to what you're saying, Sen, it was those 3 teams, right? And then Vampire rocks up, IHC rocks up as well. It's like a 5 different man, or a 5-team fight happening there. And talking about Vampire, that's usually how we're used to seeing Vampire win their championships here in Riyadh. They're used to be known for being the team that is usually able to third-party a lot of teams.
I want to see a little bit more of that. I mean, Tony K too was able to perform really well, which we'll have to wait and see if he's going to continue on those performances. But going back to that fight between all those two teams, I feel like we're starting to see that more and more here so far at PMWC, something that I'm not used to seeing in previous global events. More teams, more big teams are willing to fight against each other, even outside the zone like it happened in this last match. Yeah, and Tony K, as we're seeing, I mean, he is the holder of most eliminations here at PMWC with 53. 5 eliminations. I mean, they had 1 point before this match. I think they got 14 points in this game, so they need him to step up. That's why I said 2 games. It's a little bit early to really kind of call them out here, right? Like Tony K, Vampire, how they are able to perform here on this stage for mid-season tournaments has been nothing short of miraculous. 949 damage here for the 5 eliminations. Do bear in mind as well, about 650 damage he was receiving. He went through an absolute war to get to here. So it's not only the fact that he's able to get those eliminations on the board, he's also understanding that, hey, sometimes collateral damage is going to happen. I'm going to have to find some spots to be able to heal here, because in those fields, it can get dicey. Well, there is another team we wanted to talk about here, and we're talking about, you know, teams kind of playing reactive or playing a little bit too slow. One team, I think, almost on the other side of that coin is maybe Brute Force, because we're seeing them change their drop locations. And Seven, I know you did want to talk about Brute Force in general. I mean, with Brute Force being the champions out of PMSL EMEA, by the way, this is going to be a comparison of what they were able to do yesterday to today. Yesterday is going to be on the left side. This is a team that after they're going to be playing their last 3 matches. You can see in the elims, they're pretty much around the same. If they continue on the performance that they currently are, it's going to end up being at about the same. And if it wasn't for this last match that we just had, if they wouldn't have had such good performance there in regards to placement, this stats would have looked a lot more different. It would have been a bigger gap. For the group stage, the clock is almost striking 12 for Brute Force. When you think about their position, they are on a knife's edge here right now. They are capable. I've said it many times here at this stage already. They can run hot, they can run cold. Sometimes when they run hot, oh my days, they're getting themselves 23 eliminations. We saw it. We saw it happen, but it needs to happen now, because I was talking about desperation before. It's becoming desperate times for Brute Force. They're down towards the bottom, and you don't want to leave it in the hands of everybody else tomorrow when you're just an observer. I will give them credit, though, because I always respect a team who's willing to make changes, and for them to be dropping Novo before and switch it up and say, hey, let's go Kameshki, I feel like that almost gave them the amount of points they got in this game, because the rotation they had over towards the north side of the zone. You thought they were concerned about going Novo, or? I don't actually know, because Falcons would typically drop Nova. Every time in PMSL CSA, they would drop there. But Falcons hasn't gone for that drop location, and we had almost, as you pointed out, almost exactly the same playing path. So I don't know why they switched things up, but maybe they weren't feeling too confident to have to come in from military into the mainland. It's interesting, right? Because you come into internationals, and Falcons is clearly like, okay, any chance of a hot drop, we don't want it. Straight off the bat, which makes complete sense. We have seen so many teams' opportunities dashed against the rocks just because they're in a hot drop. You could be the best team in the world. If you're in a hot drop scenario, even if you lose 1 player, you're hurting your chances to win that game significantly. Even if you wipe out the 4, yeah, you could make an argument that you're keeping your points up in terms of an average from getting 4 eliminations early on, but it doesn't work out because the other teams that you're competing against are keeping their average at 10, 11 points as time goes on. So, yeah, don't hot drop. Could this be one of the PMWCs that we're really not seeing that many teams hot drop? Because I can't think of one. No, I don't think we've really had any hot drops, which is very interesting. And maybe these 2 gentlemen to my right-hand side actually has any thoughts on this. We got Jack and we got Blank join us here on air. Gentlemen, we have our first half of the day now done. Day 2, we're pretty much at the exact halfway point of the group stage. How are you guys feeling about this? It's been good, Jason. I think everything's ramping up. It's getting tasty. The competition's feisty. And Blank has just been absolutely living his movie today. I have, yeah. I'm having a great time. It's been awesome so far. The games have been pretty sick. You know, seeing Tony K almost take it all back home. They got the gold on the T-shirt as well, the jersey. Because they're looking to bring back that moolah at the end of the day. El Ngenduk, a bit more of it. Sampai terus baca El Ngenduk. 2 mil or something crazy. Yeah, but you can always do better. Yeah. Just like Alliance right now. Well, let's see what they can get. Gift? Yeah, Hello? hopefully for Kirim Vampire message. in particular, they can get themselves Kenapa back kan in si the Cocok main main event, game? because I think out of any other team out there, they Friend have tak kat ni, the hardest job, okay, considering they have the pressure on them of being the back-to-back. Dia tengah in-game Master 3. Bila nak naik ni? Bila nak naik Grandmaster ni, So Cot? far of a team being able to pull off a 3-peat like that. We had No, Nova sikit get 2, gameplay we had boleh minta Megatron be able to pull off something close, but Review Vampire rambut. are Tak payah on the takut. side of the stage here. But to go quickly back to the hot drops thing,
thinking back to what PMSL, CSA, we had Aula IFC dropping on that Northwest Island on Sandhawk every single time, and they would constantly fight against a team like esports. And we kind of max like future champions rolling in. Because they're losing over 50% of the times they do it. But here I feel like it's more respect to everyone in the lobby. It's respect dah tak ada dah Itachi. 125 dah hilang. We're gonna just try to play safe. Everyone gets their own location. Boleh maling kundang. Oftentimes a lot of Dia nak seperti orang across the board, like watch only. really aiming Watch to live. be the champion. Hot drops get sorted out. Main dengan. Or you are saying, okay, who are we dropping dia main against? lung. Oh, it's the world champions in Larat tak larat Mat. InsyaAllah. Masih bertenaga lagi ni. Baru 9. Dia nak dekat pukul 11 je macam. We've had teams had back. Waalaikumsalam Bojan. Semoga mencuri tu jadi strawberry. Tak kot. Saya rasa elok mencuri tu jadi tak lembu ke apa ke. Bilang kat mana? Kat rumah. Dia masuk rumah family saya. Saya tak letak kat rumah saya. Saya letak kat rumah family saya. Jadi bila saya letak kat rumah family saya, dia masuk dan dia memalingkan motor. Alright, we're going to head over to the stage. GG, you all global punya level. Betul. Udalines memang level global. Memang gameplay diorang memang aduh, apa? Hilang apa? Hilang motor. Hilang motor zaman sekolah saya. Benda lain tak hilang ke? Tak, dia ambil betul je. Azli, thank you. Malaysia ada main ke? Ya ni tak tengok ni. Awak tak menonton ni. Ya betul. Apa Fuad? Tuhan ada. Benar. Kerana tu bukan rezeki kita. Saya redha je lah. Main bundle tak? Tak main lah. Tak main bundle. Saya tak faham. Kita tak kena bare. Suruh Madam sediakan manis-manis untuk tambah tenaga tu. Apa kejap lagi saya nak makan ni? Tak ada masalahnya kucing ni. Manis-manis ni boleh. Tadi saya dah makan coklat. Saya dah makan saya dah minum air manis. And then saya dah bertenaga lah seperti sekarang ini. Kejap lagi saya setengah 8 ni. Kejap lagi saya nak makan nasi bersama dengan lauk ikan, masak kicap keselah, time tu yang akan ngantuk. H tu apa? H untuk handsome. Kalau tak handsome mungkin Homel. Homel tu comel lah. Dah cukup lah. Tak nak video banyak-banyak. Sebab bila nak gemuk, saya rasa saya memang takkan gemuk lah. Metabolisme saya tak mengizinkan saya gemuk. Saya rasa saya tak nak jadi gemuk. Saya nak jadi berisi. Berisi lagi. Tapi dah tak perut dah berlipat sikit lah. Gemuk tak, buncit bakal. Sama buncit pun tidak juga. Gemuk pun tidak juga. Itu helmet bukan. Alright, ni dia top players untuk game hari kita. UZZ ada 21 kill lah. Tiga-tiganya player Tian. Wah, piao liang Satu player je daripada Mongolia, Doc. Doc kalau korang tak kenal memang rugilah. Headshots, look. Adik berada dalam top 3 most headshots today. Bermaksud dia menyuntik orang lah. Kalau korang tak faham lagi. Knock out. Adik berada dalam top 3 knock out lagi. Grenade eliminations. Adik berada dalam top 3 lagi. Grenade elimination. Sekejap saya nak kentut. Nampak sopan tak saya? Asal ada hitam. Okey, putih tadi. Alright. Circle agak mencabar tapi macam biasalah Udalines berada di farm, looting drop spot diorang kat farm. So diorang boleh cross macam semalam. Cuma persoalannya boleh tak perform macam semalam? Yes lah. Sebab semalam semua tim mungkin tak tahu apa yang berlaku kan, macam mana lobby ni bermain kan. So hari ni mungkin orang dah boleh adapt dan boleh potong rotation lebih cepat. Oh macam mana? Kita tengoklah. Kita tengok apa yang akan dilakukan oleh Udalines. Salam Isyak juga. Siapa yang nak solat Isyak silakan solat Isyak. Lebih awal lebih baik.
the boys here in the tournament, Supaya they've got kita pretty apa ni lah, powerful attacks here. So tunaikan even the tanggungjawab Armadillo kita lah. move doesn't save them. So I think that's some of the rejects. Baik, kejap lagi kita dah boleh chain, main but game, insyaAllah. again, tough for Kalau them. tak This is ngantuk, their saya akan last live way lagi of lah. play. Again, it is top 12. Malam ni juga aku GM. Tak payahlah kau ni masa 3 cot. Aku tengah tengok kau ni Cicot. Main long mati ni 2, 3, 4. What are you doing? Come on man, step up. Bawa kentut sampai ke sini. Angin ni tak ada bau apa pun. Ni dia tim daripada angin datang lagi. Jap. Okay, dah. Ni game yang keempat. So, keempat. Depan dia ada satu lagi Rangga. Tiamba. Jarang-jarang nampak diorang mati awal ni. Tapi itulah. Mati awal sebab apa? Sekali mencabar. Segala ni kejam. You kind of have quite strong nostrils for PUBG Mobile talent. Yeah. Bambang. Kita mencabar untuk semua tim. Tegal dekat Pulau Ra. Thank you for the gift. Thank you for the gift. Smells like Tony K today. Smells a bit like Vampire. I'm feeling it. But yeah, I think that Falcons should have this game pretty under wraps. I think from the position they're in, decent rotational spots. Kind of depends if they IC back up Pasal again. kau punya kiri 2, 3, 4. Apa ni? Main long macam ni. It would be unfortunate losing him as he takes another nade here. Where's the rest of the team at? Come on, bring him in. Where's the rest of the team at? These are the guys that are going to hold back the tide. At least the smoke's thrown on inside from top here. And this is Tiamba. Aku duduk masa GM je Fuad. Ni kali keempat jatuh masa balik. Oh mah. Sakit Zul. Tapi saya dah merasai lah apa yang awak rasa tu. Saya 3 hari start dekat 42 bintang. 42 turun 37, 38. Lepas tu naik balik 40, 41, 42. Lepas tu turun balik. Lepas tu naik 43. Lepas tu turun balik. Lepas tu tak tahu satu hari tu rezeki saya menang terus sampai 48 kalau tak silap. Dan jatuh balik 46. Lepas tu tadi baru naik 50. Yeah. Tak apa. Semoga tabahlah. Dia ni gila QZZ ni. Memang gila. Memang besar PUBG ada hand warmer juga ke? Rasanya player boleh request kalau nak hand warmer. Kalau player tak selesa boleh request. No problem. Hingga Xavier akan melawan dengan 4MV. Ini dimasak Baron. Kena ke tak? Diorang nak bilik. Satu kali Caramel memanglah setiap kali masuk mesti request. Boleh. Al-Ula tim mana? Al-Ula adalah tim IHC daripada Mongolia. Champion tahun lepas MGC. Semua diorang ada sponsor baru. Yeah, what a nasty nade. Oh mate, could be some more carnage where that came from as well. Big Papa Pump in the hands of a Miracle Vibes as the DBS is looking to give a very aggressive hello to the start of this one. Switches out to the utility instead, wants to block off the angle and force them to cascade further back. Interesting fight here, honestly. I mean, they're so low on both teams, but it feels like 4MV is getting back up to power much quicker here. Dia lari pula. Coming out, Lamborghini is flushed and 4MV just getting rid of the stragglers now. Fight ni sumpah clean gila 4MV ni buat. He went for a bold play early on to try and take tinggal Parajin seorang diri. Kalau diorang ada grenade, mungkin dia akan makan grenade ni. Oh, what a nade. Cantiknya lantunan tu. Cantik. Okay, you do alliance. Boleh potong, boleh. Kalau diorang dapat 10 kill ke atas bersama dengan Chicken Dinner, ataupun 5 kill ke atas, nombor 2, 3 ataupun 1, orang boleh potong. Sianpah. Untuk yang main nak pindah Shuki kena buat apa Mat? Nak pandai main Shuki. Sekali awak kena ada basic knowledge. Ya, saya Abi di sini. Kenapa Xiaomi sangat gemuk? Awak cabi lah. Ha? Senyum-senyum pula. Amboi. Yeah. Nak se-stream ke? Nak se-stream? Nak tengok lampu-lampu sini je. Yeah, I mean getting rid of Tiamba is decent, but I don't think they expect that. Kau dengar tak anak saya? Kau dengar. Cakap sikit. Dia nak dengar. Yeah. Senyum-senyum pula. I like it a lot.
In the meantime, again, it's a lot of these tough decisions that now lepak need to be habis. made. Apa sini? Dia baru minum susu, jadi tengah happy. Apa? Kenapa happy sangat ni? Tadi dia berak. Kalau dia berak, saya lari lah. Dulu time kecil, yelah saya rajin lah pasal berak dia. Time kecil senang ke? Tengok ada otak aku, saya tak tunjuk kat stream ku untuk mengelakkan Ain. Bukan Ain Farhana Okay, apa tadi? Fakrul lawan namanya Shoki. Bila awak dah download game ni kan, guna kod saya lah kalau nak download kan. Sekali awak baca item, awak tengok hero-hero, sebab item dia ada banyak yang similar dengan ML. Hero pun ada yang banyak juga similar dengan ML. So lepas tu daripada bronze nak ke platinum, game dia senang. Saya yakin sangat awak boleh win streak kalau awak ada basic knowledge lah. And then just main je kot. Game ni memerlukan experience lah. Dia akan pelan-pelan datang. Awak akan faham hero ni. Kalau awak contoh awak lawan dengan, let's say awak main Clash Lane kan, awak lawan dengan lane, awak kalah tak apa, awak kalah lane ke, awak tak faham skill apa, next game tu kat lobby tengok je lah skill apa, try hero tu dekat custom. Thank you Kian, thank you for the paper crane yeah boy, thank you Kian. Saya tak ada JJ ya, tapi saya thank you Kian. Wachi, thank you for the rose. HOK copy paste AOV kot. Baik sikit. Saya bukan nak backup HOK lah, tapi HOK ni keluar pada tahun 2015 16 2015-16 lah. Dia keluar lama dah HOK ni, to be honest. Tadi you all chicken ke? Nizam chicken lah. Chicken dengan kill yang banyak jugalah. MD tu team mana? MD tu team Eropah. Saya tak ingat team mana, tapi Eropah. Boss Mon, thank you for the gift. Thank you. Alright, sekarang banyak team akan sangkut kat jambatan. Saya sebenarnya tak, kalau contoh circle seberang kan, saya sumpah tak minat nak menonton bermain apatah lagi, sebab dia struggle. PMGC tahun ni dekat mana? PMGC tahun ni akan dimainkan dekat London, dekat United Kingdom. Cukup apa? Thank you Zulkurnain. Thank you for the gift. One, thank you. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah. Jangan lupa selawat juga guys. So, berapa kali layak ke Grand Final? Yang direct ke Grand Final 12 team. Manakala 12 lagi yang tak layak tu, orang kena main last chance qualifier. Muhammad, thank you for the rose. AOV to be honest tak best sangat bagi saya lah, just my personal preference lah. Kau tu ke London ambai. Takut. Kian, thank you for the helmet Kian. Pedrolas, saya banyak nampak dia punya content kat TikTok. Nampaknya memang content dia real. Dia memang real. Bro, it's real. Come on Pedrolas, selesaikan semua. Tak angkat, selesaikan semua. Kalau korang tak pernah nampak konten Pedrolas, konten dia memang padu dok. Islam agama ku, thank you for the one heart me. Tak ada stream game ke malam ni? InsyaAllah ada, InsyaAllah ada. Bergantung dekat tenaga saya lah. Kalau saya tak apa nama, tak penat, saya akan ni. Vancy Daud, thank you Spectre, thank you Muhammad, thank you Shamir, thank you. Ajam boleh tembak. SOG juara dunia dia datang. Janganlah ingatkan benda tu zaman dulu. Itu hanyalah sejarah. Kian, thank you for the gift. Ada tengok EWC PUBG Mobile dekat Wikipedia. Apa beza survival stage dengan main tournament? Okay, good question. Alright, so untuk PUBG Mobile punya EWC ni, dia ada 3 peringkat. Peringkat pertama, semua tim 24 tim akan bermain dekat grouping stage. So daripada 24 tim ni, 12 tim saja akan mara directly terus ke main event. Main event tu adalah grand final.
Manakala 12 tim lagi yang tidak berjaya melayakkan diri terus ke main event, diorang terpaksa melalui last chance qualifier. Diorang akan turun lah. Basically, survivor stage tu macam lower bracket. Diorang masuk lower bracket, diorang ada peluang sekali lagi untuk layakkan diri ke main event. So daripada top 12 kat survival stage, saya tak pasti top 12 ke top 16. 4 tim akan layakkan diri ke grand final. Macam tu kata. Bagi tahu makcik. Terima kasih info. Sama-sama makcik. Sama-sama. So, itulah. Survivor stage macam wildcard. Boleh kata macam wildcard, boleh kata macam lower bracket, boleh kata last chance qualifier juga. Yes. Makcik. Terima kasih info. Sama-sama makcik. Yehehe. Makcik. Grand final jadi 16 tim. Ya betul. Memang PUBG Mobile grand final ke, semi final ke, apa ke, memang 16 tim akan bermain. Makcik? Dah lah makcik, sudah rehat lah. Tidak lah. Dong Jiabao. Last guy sekarang ni, Only S. Only S dulu daripada RSG betul? Ke dia memang Dong Jiabao? Alright, Talon. 5 kill dalam tangan dah ni. Nice. Nice game. All tu you all ke? Ya betul. You all ke dia tim yang sama. Sekali. Korang ni macam-macam. Apa beza Ahmad dengan Mikael? Tak ada beza, dulu comel. Macam tu ceritanya. Macam tu lah ceritanya. Dua-dua comel. Okay, terima kasih kerana tanya soalan yang saya boleh jawab ni. OMV nampak mengganas 8 kill lah ni. Sekarang ni saya nak tahu Yudo Lions je. Saya tak nak tahu tim lain ni. Macam mana kira point? Chicken Dinner akan mendapatkan 10 point, manakala setiap 1 kill akan mendapat 1 point. Momen apa paling buat ingat kat PUBG? Momen saya konyol lah saya rasa. Betul-betul hilang internet aku nanti. Emma champion ni Ahmad. Ya benar. Mungkin. Kenapa nak sokong dorang? Kenapa tak nak sokong Yudo Lions dulu? Kamera tak tunjuk Yudo Lions langsung. Sebab Yudo Lions jarang gaduh awal-awal. Diorang gaduh hujung-hujung. 4 dah kill diorang. Real bro. Real. Oh fuck it. Oh no. Real. 4 kill dah untuk Yudo Lions. Lamanya gaduh ni. Oh, Matulika. What a shot. Clean boy, clean. Tiba-tiba tinggal seorang. Good defense daripada Mad Bulls. Good defense. Map berapa dah? Map ke-4. 4, 5, 6. Ya betul, map ke-4. Lepas ni kita akan ke map Padang Pasir, Merama. 2 map yang terakhir. PUBG ni susah nak predict siapa juara. Benar. Sebab apa? Sebab semua tim kuat. Group stage ada berapa hari? 3 hari. Jumaat, Sabtu dan Ahad. So 3 hari ni kita akan tengoklah siapa yang keterus direct ke grand final. Rata gaji pemain e-sport tinggi ke? Ada yang tinggi, ada yang rendah. Kalau belah-belah Eropah ke belah Amerika ke, gaji diorang tinggi. Hafiz Syahwan, thank you. Auzora, thank you. Todd, thank you very gift. Nak tanya tim Cina ada ke? Ada. Tempat pertama dan juga tempat ke-11 tu tim Cina. Yan ba dengan Tong Chiapao. Nampak cakap pun macam Cina. Tong Chiapao. Dia ke Warren push. Oh push Warren. Happy birthday Ani saya dah wish dah semalam. Birthday saya main dengan awak lagi tadi. Menang pula kan. Naik epic pula. Awak bagi birthday gift dekat saya. Epic pula. Padahal birthday awak patut saya bagi hadiah kan.
FOMV cucuk rapat. FOMV ni kuat. Kalau korang tak pernah dengar FOMV ni siapa, daripada tournament-tournament lepas Diorang memang perform. Diorang tim Mongolia. Korang tahu kan Mongolia macam mana kan. This game's been delivering. We came in at just the right time, blank didn't miss any of the action that we've been given on this one. Julek is still getting stuck in. Ada baru chicken highlight lebih. Mungkin orang tak banyak fight kot. Sebab dia tak highlight. Tapi hujung-hujung kejap gila tengok. Oh, cantiknya kawasan diorang ni. Kemungkinan ke kanan atas, dia ke arah utara balik, Yudo Lions mungkin dapat tempat yang sedap. Kan? Yudo Lions dapat tempat yang sedap. Lambat lagi zone ni. Yeah, I kind of love this. This is crazy, sick, man. He knows how to play with confidence right now, and it's kind of sick. You can see with the split, they're letting him just do it. If he wants to go in, he can go in. Swinging around the side, getting that information, but with this shift on the circle over towards the eastern edge, Falcons have a really good spot. Dia boleh main lubang. Boleh main rank juga tu. Okay. Tapi rasanya Yudo Lions akan main perlahan ni kot. Diorang daripada high ground ni okay, diorang akan main perlahan. Diorang akan ke arah sini nanti. Saya rasa diorang akan tahan je ni. Ini mungkin free kill untuk diorang. So dia akan ke kiri sekejap lagi. So sekarang dia akan tahan dia. Siapa yang cuba nak masuk zone, dia akan tahan. PMWC punya gameplay memang macam ni lah. Siapa kat ujung korang akan ditahan. Tapi ni bukan PMWC lah, EWC tapi just saying lah. Kasta PMWC dengan PMGC mana lagi tinggi? Kasta maksud price pool ke? Price pool PMGC saya rasa lagi tinggi kot. Berapa tahun lepas dia 7 juta dolar? Yang ni 3 juta dolar. Kira ni macam tempat nak farm duit. Dan piala lah of course. Al-Ula Apex dijatuhkan. Talon agak susah nak keluar ni. Mana BTR? BTR tak ada. BTR tak layak ke ni. Tak dapat melayakkan diri ke EWC. PMGC bila? Yang tu saya tak pastilah. Selalunya lah kan. Selalunya hujung-hujung tahun. Basically macam hujung-hujung tahun tu ada lah. Alamak Jimmy. Allah. This feels a bit rough. Alliance usually so switched on over the course of the day. At the minute though, you isolate yourself and lose out in an important way against Talon. I think they try to hold up on the high ground. Yeah. I think so. Do you think so? Yes, I think so. Oh, nice ni daripada adik. This one from that west side, you probably should have expected some teams that would have crossed that western. Mereka didengar dah step. Tidak, belum. Dia orang boleh tahan ni, Desperate for the rest of his team to get across that road. The regroup. And tak ada masalah untuk dia orang tahan ni. Comeback here though from Alliance over towards Talon. Can't count this team out. Dia orang main lubang ni. The only team with 2 chicken dinners in the tournament so far. Really doing some good stuff. 3 berlawan 3 sekarang ni. Yudo Lions dah ada 5 kill. Talon dah ada 6 kill. Dua-dua tim tengah ada momentum. PMGC bulan 11. Alright, thank you for the info. Bulan 11 baru dapat info. Adik. Allah. Tengah shotgun tu. Oh nice read. Leon. Leon is still having an impact on this fight. He's securing the location ahead and securing the Alah, Olio pun dah knock. Dia nak main sini. So dia nak main sini tapi dia nak kena clear Talon ni. Kalau nak clear Talon kan memang sedap pasal tempat dia orang. Nice try though. Ada berapa kill lah tu? Dia dapat 2 kill tadi kan. So ada 5, 6, 7 kill. Tiba-tiba. But Leon's is having such an impact in this game. Right, that's an impact. MC bulan 10. Okay, thank you for the information. Siapa yang buat balatau, tengok apa yang balatau ah. Tak tahu jangan buat balatau. Betul lah balatau. Betul yang buat tak tahu lah. Right. Al-Ula. Tengah sangat ni dia pacak ni. Okay. Batu tu sedap. Makcik. Okay, makcik. Terima kasih info. Siapa info tu. Saya bagi pihak makcik
ingin mengucapkan terima kasih. Aku rasa from performance Judo Lions kat PMWC ni, more teams from Malaysia akan step up gameplay tak? InsyaAllah, mudah-mudahan. Leon, kasih gas terus Leon. Tak usah ditunggu-tunggu lagi. Oh, dapat ke tak? Dapat. Apaan? Yeah, this is really good from Leon. I think what he was trying to do was wait for the knock to come through from a different team and then confirm. Saya macam dah ngantuk ah. Saya tidur kejap boleh? It's a smart play. He realized they don't have a shot on him. He does. Si korang nak saya tidur kan? Bising kan streamer ni cakap je A lebih. lot of times some players might have just thought, well, I won't take the shot, won't reveal my position, but he understands we need these points, right, to keep us up there towards the top. Tulika on 999 damage right now. Almost breaking that 1k mark, and this is the kind of guy he's always been. What is Leon's up to? Oh man, how's he keep this going? He's decimating right now in the lobby. Lovely to see. This is what I was saying about Tulika is he is very hot and cold, but you take him off the leash, he gets a little bit of that adrenaline pumping through his body, and he will go off, right? And I think those two Leon menggila. Tak payah ni gambar di bibir ni kan. Aku rasa aku dah ban 100 dah account kau ni. Baik Leon. Korang boleh bayangkan lah tadi kalau Judo Lions hidup berdua atau bertiga kan. Game ni chicken lagi untuk dorang. Tapi sayang sekali. So okay, Leon pun tak banyak peluru ni. Dia tak tahu peluru tu datang daripada mana. Dia tak tahu bom tu datang daripada mana. Maafkan saya. 10 kill dalam tangan sekarang Leon. You're on fire. Who are you? What you do for a living? This man is just taking names, writing them down on a piece of paper and just ticking them off. Leon Dizak. Falcons. Remember what we talked about? Keren cok, mainannya cok. Leon. Sumpah ni game chicken Judo Lions tu sebenarnya. Kalau diorang hidup berdua bertiga. Tapi still chicken tu still boleh. Masih boleh terjadi. But it's still better than going out that early to Mad Bulls. Could have been a lot worse. And there's still so much room in this one to go topsy-turvy. Boleh. Masih boleh chicken. Kalau tak chicken pun dalam top 5 lah. Kalau boleh try top 3 lah, placement lagi tinggi. Okay, dia kena turun sedikit. Depan dia ada lereng tu, zone ke tidak lereng tersebut. 7 lagi orang masih hidup. Kalau tolak Leon ada 6 lagi. Dia perlu tunggu timing sekarang ni. Mungkin boleh. And I think that when you look at this team on paper, it's awesome. Cast British, yeah, it's British. Do you want me to cast too? For my co-mates? Or you just want casters to cast only, yeah? Chicken, Leon rasa chicken. Inshallah. Curi kill boleh. Cuma dia punya position akan expose lah. Sebab compound ni masih lagi zone. Dia It's Tuesday isn't it? Yeah, Tuesday. Jangan akan trade. Oh, nice. Leon, timing. Memang ngam ni. Tempat mamat tu berdiri tadi circle. Mad Bulls will be taken away. One of those elims. Nice. 11. Find another. Confirms it onto English. This guy is the big story of the map. Down to just. That's right. Is the biggest star of the map right now. 4 orang lagi. 2 berlawan 1. Saya rasa dia bukan 2 berlawan 1. Ini Leon versus everybody, guys. Leon versus everybody. Played it smart, played it slow. Play it marvelously. Yeah. Tuesday in it. Leon versus everybody. Ini kalau chicken ni memang highlight. Memang highlight untuk dia lah. Highlight of the career. Highlight of the day. Highlight of PMWC. Tuesday. Oh, sorry, Saturday. My bad. Kau ni kan gambar bibi ni kan. Diam lah. Mute kau lagi. Kan kau ni. How far can you take it?
Okay, sorry. Fokus eh. Kan ni. Ajak Leon. Leon. Kat position dah kantoi. Step dah didengari. Cantik. Kasih tahu Leon. Gas. Kasih tahu Leon. Oh. Leon kasih tahu Leon. Ngegas tu. Enggak apa. Lagi satu. Assalamualaikum. Cantik. Memang kena. Alah. Dapat. Nice. Dia ni gila, dia on fire tu. Tapi muka dia terlalu tenang ah. Macam mana dia boleh dapat ketenangan yang sangat tenang ni? Masya-Allah. Real tu, memang real. Sebenarnya kan, jalan ceritanya adalah memang teammate dia kena mati untuk dia Leon ni dinampak. Sekarang ni market Leon tadi kat sini, sekarang dah kat situ. Naik dah, melonjak dah. Apa nak beli Leon? Mahal lah bro. Hey. Nice. Leon on top. Please, jangan tembak Leon. Tembak dia. Lagi Leon. Gila betul lah Leon. Satu lawan satu tiba-tiba situasinya. Memang boleh double chicken dinner ni. Bismillah. Circle ke Leon. Amin. Circle ke Leon. Amin. Leon versus everybody. Guys. Leon. Oh, tak ada circle lah ya Rabbi. Tak ada circle lah. It's okay. Yeah. Leon akan ditolak. Dia ada smoke tak? Dia tak ada smoke. Okay. Al-Ula. Stop kena gaduh dengan Rogue juga ni. Okay. Top ditolak dulu. Top kena tolak dulu. Leon kasih tahu. Lawan je suntik. Ratata. Okay, satu lawan satu Leon. Kau boleh Leon. Kau bisa Leon. Bapak ni e-sport lah. Dia solo semua. What? Serius lah. Dia seorang dia bantai semua bro. Leon versus everybody ni. Solo squad dekat PMWC. Pernah kau dah tengok? Leon buat ni kat sini ni. Kat sini hari ini. Tahun ini. Pada waktu ini. Di Riyadh ini. Leon. Memang Leon. Gila betul lah. Memang real. Double chicken dinner. Winner chicken dinner yang ketiga untuk Yudo Lions. Dengan gameplay seorang Leon DZ yang sangat cakep. This has been a disgusting game from Alliance and they're here to play. Kalau contoh teammate dia hidup tadi, mungkin spotlight ni tak dapat kat dia. Tapi memang dah tertulis. Memang spotlight ni, game ni memang untuk dia. Memang game ni tertulis untuk dia. Right. 3 chicken dinner untuk Yudo Lions. Oh my god, ya Allah. Wah, yang kita lihat ni PUBG Mobile. Ada drop lagi. Lucky airdrop. Terima kasih PUBG Mobile. Bang. Thank you for the airdrop. Thank you. Kalau korang tak kenal Leon ni kan, dia seorang player yang sangat humble lah. Memang humble. Cara dia cakap, dia punya attitude memang humble. So oh my god. Shuramo. What a crazy game from that. Let's see what the desk has to say because we're all out. Okay guys, saya nak pergi makan lah. Dah penat menjerit. Leon DZ guys, Saya rasa saya nak tukar nama saya, Fredo DZ. Circle dah tutup kanan nak. Jerami. Tembak je dek. Nice one. That's what's up. Saya nak pergi makan lah. Amat DZ ke? Real. Oh fuck it. Oh no.
Dah, saya nak pergi makan sekejap lah. Korang pergilah tengoklah analisis ke apa ke. Perut wah sudah lapar. Wah mau makan. Kick off flow. What's up kick off flow? Ya. Freddy Rizak ni. Hey. Terima kasih. Thank you for the resub kick off flow. Selamat kembali. Saya nak pergi makan dulu boleh? Lah. Itulah. Pergi makan dulu. Bye bye. Alright. A statement has been made by Alliance, and that statement is, we're here and we're here to win. What a phenomenal performance out of them. Again, Leon in particular, the first back-to-back chicken dinner we've had, also their third chicken dinner so far here in our group stage. And you mentioned Leon. I mean, he was alive with 8 teams still surrounding him for him to survive all of that. We've been talking about, are we finally going to be starting to see a team being able to get those back-to-back chicken dinners, which we didn't get a chance to see yesterday with all the uncertainty? It's good to see that Alliance, out of all the teams, Alliance ends up taking that back-to-back chicken dinner. I mean, they're feeling it, right? It was ridiculous this game. Not only did they start things off by hitting the crossroads south of East Bridge and taking out 2 members of Falcons who should know that area and should have command of that area, they then go on to be able to win out a ridiculous scenario down towards the bottom. Do I need to make a noise? Wow, look, there's 2 over the 1Ks. I don't think you are indeed for 2 simultaneous 1,000 it's plus difficult. damage. But the fact is, this game, it wasn't a team game, honestly. It boiled down to those solos. Tulika coming in for Mad Bull, so important to see because Zerich got eliminated early, and Zerich is typically the player you look at when it comes to Mad Bulls, and for him to step up when they needed it, especially against Vampire there, we saw with the shotgun, that was getting Mad Bulls back in the mix here. What better way? Legends of PUBG Mobile here at the final moments. 1v1v1v1, all on different angles. Alliance having the high ground. Big pivotal decision maker here for this final moments. It really was. And then for me, Top, I was hoping we'll start seeing Top being able to clutch it up. One of the factors that was a bit questionable out of Team Falcons in their region is their clutch factor. Unluckily for him, he wasn't able to do it, but Alliance, 24 points, and Mad Bulls, the way that that team was able to rotate, we'll talk about that a little bit later, it was quite impressive. They ended up with those 15 points. Alliance might have passed Tianba here for first place, and Alliance, they're guaranteed.
guaranteed through to make it to the main event now. So now it's all for them about how many more points can we score to potentially take home, what is it, 70 grand for first place here in the group stage? Big stuff. I mean, yeah, and the difference in which both of these teams have been able to make it to the top as well, right? Tiamba, no win under the belt just yet. We're Alliance 3. They were the first to get 2, and then they were the first to get 3 straight away right after it here for the tournament. A team that we're talking about that we actually got a chance to see there again on that second page was Al-Ula IHC. I mean, we're wondering what was going on in the first 2 matches. Now back-to-back matches where they are able to put up points. And it wasn't just elimination points out of IHC. It was actually some placement points as well. Yeah, very true indeed. And we're taking a look at the second page. You can see Team Liquid there off the back of their start with their win. They have been a little bit quiet, to be honest. Yeah, a little bit. A lot. I think Team Liquid is able to thrive in situations where, again, as I mentioned earlier, where they control space, but they need to be able to control, in controlling space, they need the lobby to be a bit more predictable about how things are going to be moving in around them. Again, there's a bit of chaos right now in the first 2 days. Chaos was the perfect statement for that last match, too, considering the zone we had going very far southeast, 50% of it was water. We saw multiple teams, Team Liquid and Vampire, both take into the island as well, where obviously Vampire came out ahead in that one, but that was not an easy zone to play whatsoever. It really wasn't, and for me, Vampire decided to make the push towards Mad Bulls. Mad Bulls was able to defend that compound super well, considering that they moved in super early too. With Mad Bulls, their early rotations, we've been talking about this, and it's something that we were talking about it yesterday, and we're starting to see it more today too. Those early rotations from most of this team, being able to set themselves up, being able to defend a compound, if you are able to get into a compound, has been working wonders. We find ourselves in another interesting moment in this game as well, where 4MV had sent it very rapidly into the center of some of these final circles, and again, it comes down to what Team Liquid did in the previous Harga, where they went to a location a little bit too early. If 4MV goes there a little bit too early, you see Al-Ula IHC get in there right behind them and then make it work. So again, it's all about timing in a lot of these moves. With that 4MV push, that 2v2 split, sending it to the middle during Circle 5, were you happy with that? No. Because I was not, man. I actually, we're talking about this. I thought that they were going to be sending it towards Falcons and then clearing that area and then controlling the compound and then working the way out. But once I saw them split, I was like, oh, no, this is not going to end well. Oh, we're taking a look here at our overalls, and Alliance have been able to do it. But as you always point out, seven placement points outside of their chicken dinners, whereas Tiamba has 29 points outside of their chicken dinners. Night and day between the two teams, but nonetheless, it's been enough for Alliance to get themselves through into the main event. Alliance, I'm not complaining, all right? If you're going to be getting back-to-back chicken dinners and you're going to continue to get chicken dinners, you know what? Do whatever you want to do in regards to those flame points. I want to look at D+, and it's a team that I'm going to keep a close eye on because besides what they did yesterday, let me actually check real quick. They started off the day with 57 points. That means after 4 matches, they've only gotten 2 points, and it kind of goes along the lines of what you were talking about, Kyle, which is that team just kept getting blessed. They were able to take advantage yesterday, and it started to look like a fluke. Man, it's been a non-starter today, hasn't it? Only the 2 points on the board. And again, you know, we've seen you pose the question of, okay, how are they going to fare when they have to chase the circles a little bit? And unfortunately, it's been kind of catastrophic. It's not been great. You know, it's been absolutely awful. Boom Esports here. One of the few teams who have played out 6 matches so far and being surpassed by others. TJB, Al-Ula IHC, Team Liquid, even Falcons knocking on that door. It's getting some rough times for some of these teams in Group Yellow, which I think we're kind of all having to agree. Group Yellow is definitely looking like to be the weakest group overall. Yeah, 1 through 8 has been completely painted red for now, but beyond all of that, I'm expecting in the next game or 2, teams like Reject, who by the way, Brute Force have now taken over, I'm expecting these guys to, if they don't do something, they're going to be falling down beyond where some of these Group Green, or the better performers in Group Green, are going to be actually able to push up. So if that happens in the next game, something needs to happen for these guys. Something needs to happen indeed, and they're starting to run out of time as well. Remember, this is the last day of play here for our Group Red. And it comes down to tomorrow with Group Yellow and Green still to play. By the way, Seven, I'm going to challenge you here to do something here that you're probably going to hate me for. Did you know, if you follow PUBG Mobile Esports over on TikTok, up from now until July 30th, and post a video of you doing your favorite victory dance, whether it's in-game or out-of-game, you're automatically entered to win potentially up to $3,000 in virtual gift cards. And I want to see what kind of dance you got going on here, Seven, for us today. I wanted to do something, but I saw your face. I was like, you know what? I'm not going to do it. No.
No. Okay. Unfortunately, not going to happen. Maybe our casters could dance first. So we're going to head back over to Jackie and Blank to kick off our 5th match of the day. Udo Alliance currently #1 in the crowd right now. You know, if anyone's dancing, it'll be Udo Alliance dancing on top of the death crates coming through from the rest of the squads here in the lobby, because they are taking names, taking numbers, putting up points here, and it's going to be incredibly hard, if not impossible at this point, to drop them out from that top 12. Oh yeah, if you're dancing on at home and want to get your victory dance in, get those fingers up, do the one finger blank, because all it takes is one man. Leon's proving that individually with some show-stopping maneuvers and giving it the gravitas that this grand stage really deserves, right? There's no better time to make a play like that than in this building. Match 4 as well. Unreasonable behavior. You just come off the back of the halfway point, everyone's feeling kind of chilled out, going to bring up the energy a little bit, and they just go off. They just go off. Everyone's like, well, what's going on? Where have they got this energy from? It's Pepsi Max. Oh yeah, it's refueled them, tanked them up, much like the path plane that's now departing. And of course, like, you can be refueled if you grab yourself the GT20 Pro as well, Blank, so you can be dialed in no matter where you are in the world when competing in PUBG Mobile. That's what you need to do. This phone looks awesome, plays awesome. You need to grab one at the end of the day. But here we go, heading into our 5th match here. Miramar's all the way to the end of this one. We've got one coming up right after this, but stick around because this has been a slobber knocker of a tournament so far. Just plays galore. You never know what's going to happen next. You might do now, though. Alliance might just keep putting up numbers. And I said it might be very difficult for them to drop out of the top 12, but they might make it even more difficult for teams to jump into the top 12. You're playing alongside them, and they are just stealing points right now. Yeah, they can gatekeep. Like, they really can. Big time. They've got control of the ladder at the minute. In a game of snakes and ladders, Blanks, it's all about trying to climb those ladders and avoid the snakes, but it's hard when they're poisonous and they're winning 1v4s back to back to back. Dude, you're talking about snakes here, but Leon's, as a solo, more like a hydra in that last match. Unbelievable plays coming through from this guy. But at the moment, we have a very much Western-leaning playing path, dropping a lot of teams into uncomfortable positions at the moment. You got IHC up towards Monty Nuevo. A couple of teams giving ground towards them. Reject dropping towards San Martin. A lot of teams probably going to be getting on their bikes here, getting in their buggies, trying to head a little bit further up towards that northeast side. Will limit the loot time, though. That is the big thing here for a lot of teams. Teams like D plus Kia, IHC, Brute Force will be looted and booted, ready to go in this game, but they will have to push through a lot more teams than a team like Team Liquid, who is already heading up towards that northeast side. I'm going to do it again. Who's going to win, Blank? Bro, I think I'd be remiss not to say Alliance. Yeah? Really, yeah. I think that's a fair choice at this point. I It'd think be kind of rude to go against them. Yeah, a hat-trick's on its way, apparently, but we'll see. We will see. Currently they're down towards that south side, playing around Los Leones. We'll see what they can get done from that position. They got a couple of squads around them. Bro Harami, who honestly threw that last match away. It really did, bro. That rotate had us scratching our heads. I don't know what was going on. Yeah, it didn't make much sense. I mean, Harami's a good team. What are you doing? Also, check out our cool skins here for PMWC. There is some pretty awesome ones in there, including the Violet set too. So, obviously, we'll be heading into the game looking cool, looking fresh, looking for some big, big maneuvers. On our map at the moment, Mad Bulls down towards Puerto Paraíso. Just absolutely excluding themselves from anyone else, isolating themselves in Paraíso itself because they need some paradise after that last game. It was crushing. You're in a 3v1 ×3. Yeah. Like, what have you done? Man, how have you achieved this? Just the backstabs as well. The way you could see the wheels come off, the whole thing start to unravel. Like, it's gut-wrenching to watch, but you imagine how bad it feels to play in those scenarios where you're just watching it unfold. Massively. I mean, for Mad Bulls as well, you're on the up and up on that game. Yeah. You've had a horrid day so far. To then get to a point where you're like, I'm dominating this lobby. We're absolutely nailing it. Tulik is feeling good. And then for it all to just crumble in front of your eyes. You've got to also imagine the talks in between the team. Like, Tulik has got to be mad. Bro, the guy was sitting at like, what, 1.2k damage, still on the climb. Like, he was hitting some mad shots, finding opportunities to rotate on himself. You're right, but also the other thing is, right, you got like, what, 10 minutes max? How'd you even unpack the bag on that one? Kenyang, bro. Sorry guys, saya pergi makan tadi. Round 2. Sebelum stream tadi, kita makan lah. Lepas stream, lepas tengah stream ni makan lagi.
Adakah ini tanda-tanda saya akan jadi gemuk? It's really, really sad. Assalamualaikum guys. Iya suat ke? Tak adalah. Lepas tu kita dessert dengan teddy bear. You know what I'm saying? Discord teddy bear. I'm a teddy bear. I'm a teddy bear. Makin bagi. Betul juga tu. Makanan, silakan makanan. Raise Q dengan Iron 2K. Thank you for the gift. Kau macam info satu kali. Lu mau masih info satu kali ah? Lu mau ah? Terima kasih info. Kakak kan macam kakak kan dia. And we said it before and we'll say it again. It just feels like Reject just cannot close quarters combat. Menjirak gue. Kenapa Abang Nifah? What happened? Right now they are safe, but you imagine that's going to change tomorrow. Oh tadi Amir Ridwan komen HOK dah champion, MLBB pun dah champion. Mungkin PUBG pun champion. Tapi HOK dekat EWC ni pun saya rasa Malaysia akan champion, insyaAllah. Waalaikumsalam Muhammad Amirul. Gunya-gunya dulu guys. Red is not going to be playing, which means Alliance is not going to be playing. And we all know that Alliance is the one been sucking up a lot of these points. Bukan tak nak pasang bahasa Melayu. Stream bahasa Malaysia tengah problem sekarang. Sound dia macam sok-sok. HOK Cina seram. Tapi wakil tak banyak. Malaysia ada 3 wakil insyaAllah. Dapat info tadi tiada bonus point untuk Grand Final. Oh lagi bagus. Oh ya tak ya kan, sebab ada tim yang akan datang daripada last chance. So betul lah, tak ada bonus point lah. Bila nak release merchandise? Itulah. Aduh ya Allah. Mana Saya makan dulu teddy bear ni. Alliance, insane. You've also got 4 Miracle Vibes, a big a lot of teams coming. Leon. Brute Force, one of the best teams from EMEA, and then you've got Reject, which Dek, tolong. But on our screen, tu kawan kau. Teammate. Oh, nice, Dek. Can't get back on his feet. He's so dialed in. That's what that is. Just shows how confident. Tolong jangan bunuh dia. Trying to take everyone out of commission. Mesin dah siap dah. Cuma tu lah nak jual tu. Sebelum saya pergi, saya nak bagi RM1. Sakit duk amah. Ya Allah. Nice one. 4 point. I mean, it's a full reset as well. Dan diorang dapat reset. Yes, it's full reset. Kau jangan kacau. Sebelum kena. Lu kena je ni. Make a more decent rotation before, but again, this is going to be a 4v2. No real possibility of getting a third player back up here. I don't think. Nade through the window could be devastating to the squad. Doesn't do all that much damage. It bounces back off the window frame. Okay, so they've still got a little bit of leeway, but the peek through the window is good at least. Federale's making issues as he comes in to sweep his way through the building and deny the response. They were trying to play medic and get themselves back in the fight, but it's all down to one man. This time it's Jimmy that's got to withstand the entire team, and they run on in to clean up, looking to throw him. Back to back. They have to bring 2 teams to the table just to shut them down. Goodness me. And what's this, Jackie? Apples. They're dead. They're gone. When did that happen? We were talking about the mental game. They flubbed it. Yeah, I guess it's kind of... It's ruined them. Probably going to be worse now as well, right? That doesn't get any better. Oh, dear me. That is upsetting, to say the least. I didn't even see them go out. They were not on my radar. No, that's rough, bro. Sekejap bukan jiran buat. Dengan emosi ni. Fight after fight. You look back for the overall perspective. Untunnel vision. Tak mak rugi siap. Kacau tu tepati tu. Kau tunggu nanti. Kau tunggu nanti. Tapi biasa ada pemain kan. Cuma tadi kalau dia dapat full reset tu kan. 4 dia angkat. Lu kena. Lu mesti kena punya bro. Lu tunggu nanti. Revenge mesti sampai. InsyaAllah saya main kejap lagi. Tengok bergantung kepada tenaga yang saya ada. InsyaAllah kalau ada energy, saya tak ngantuk, saya akan live kejap lagi. Saya akan restream. I mean, they won the first game of the day on Sandhawk. They did well on that one. But again, it was just pretty easy rotation for them to make. It was the right heads-up decision. And again, that's something that Team Liquid are good at. Zainul Hafzan, thank you. Faiz Hamidi, thank you. But they're coming up against
Lagi berapa map? Lepas ni last map. Ini map kedua terakhir. Kita tak semangat nak tengok. It's intense for them, and I think that they're getting to grips with the fact that no one is really going to be allowing you to just get away with this as much anymore. There's no freebies, there's no easy ones. We're seeing that with the quality of competition we've had over the course of the day already. Everyone is playing their absolute hearts out, and it's what you've got to do. It's so important that you accumulate those points at this stage. You know you're getting close. Kan cakap dengan saya tak semangat ni. Tapi okay, setiap tim akan bermain 12 match sahaja. Ada 3 grup. So sekarang ni Yudu Lions, lepas ni game terakhir diorang, esok rasanya diorang tidak akan bermain dah. Dan diorang dah ada 100 point ni. Memang diorang dah confirm akan ke main stage. Alhamdulillah. Diorang akan confirm ke main stage. So kita dah ada wakil Malaysia kita dekat main stage, iaitu Yudu Lions. Satu-satunya lah wakil. So Alhamdulillah. Alhamdulillah. Congrats untuk Yudu Lions. Memang confirm dah. Sebab 100 point tu dah kira tinggi lah. Memang tinggi. Kalau korang tengok nombor 7, nombor 8 pun diorang separuh daripada point Yudu Lions. Dan ada berbaki, ada setengah tim tu tinggal lagi 1 game untuk dimainkan. Ada setengah tim tu ada lagi 8 game untuk dimainkan. So survival stage dari top berapa? Daripada top 13 hingga ke 24. 1 sampai 12 akan pergi ke main stage terus. Manakala yang selebihnya you know what it is lah. You know what it is. Baru jika nak tusun. Tak, kalau siapa yang baru masuk, diorang baru menang fight tadi. Yudu Lions baru menang fight ke atas Tong Ciapau. Lepas tu ada terpati daripada team Bro. So itulah, kalau dia nampak reset tadi, kemungkinan 4v4 tu akan menjadi fight yang intense. Right. Kalau you all champion, memang riak tempat lah Malaysia. Tempat yang berkat untuk Malaysia. I like that viewpoint from Yeah. just looks over, sees a orang percaya tak HOK pun champion nanti. Malaysia champion. Orang tengok nanti Orang tengok nanti Nasib dia terpati. HOK pun ada harapan tinggi untuk Malaysia champion. So kalau boleh EWC bagilah duit banyak-banyak kat Malaysia tahun ni. Game ke berapa ni? Game yang ke-5, kedua terakhir. Lepas ni game yang last. By the way, siapa yang belum solat isyak tu, sekarang awal lagi lah. Tapi siapa nak solat awal, silakan solat awal. Duit kita pegang. Iya bang. Tapi bukan saya lah, diorang lah. Buat HOK open slot ke? HOK ada qualifier juga. Dan dah ada dah tim-tim yang akan bermain dekat EWC nanti. Kalau korang nak tengok HOK punya tournament, tunggu awal bulan hadapan. 1 hari bulan diorang punya game. Boleh jadilah HOK final Malaysia lawan Malaysia lagi. Mungkin Malaysia lawan China. Kita tak tahu, tengok nanti. Sihat, Alhamdulillah. Fidelis 3. Ya, Malaysia ada 3 tim. Weibo Gaming, LGD dan juga Team Secret. 3 tim. Just doesn't feel good seeing them have this sort of display here. Feels like a team doomed to the bottom 12 really at this point unless there's an kena tapi tak cukup. Change in performance tomorrow. D plus Kia, Talon try to head over, have a scout. Is instantly sent away by Osal. China power HOK. Betul. Itu yang saya cakap tu, ada peratus, ada peluang untuk Malaysia angkat piala juga. Sebab tim China pun tak banyak dia punya wakil. Malaysia ada 3 wakil. Boleh dikatakan paling banyak kan? Betul. Lepas ni last map ke geng? Ya betul. Esok ada lagi 6 game. China 1 je. Nampak China ada 1 je. Kalau Malaysia ada 3 bro. Kau buka tim CSGO untuk Malaysia lah. CSGO dekat Malaysia kurang sambutan dia. CSGO ni dekat luar negara memang meletup-letup. Tapi kat Malaysia no. Kat Malaysia sekarang orang, saya rasa lah, just my 2 cents lah, saya rasa CSGO tak begitu popular berbanding dengan Valorant. Valorant dah mendunia dekat Malaysia. Kalau let's say lah kita dalam satu bilik ada 10 orang dalam tu,
Boleh dikatakan majority lah. Orang-orang kat situ main Valorant, dia tak main CSGO. Ya, mati satu serang tu. Astagfirullah. Al-Ula. Terima kasih live on air ni. Maksudnya orang Malaysia banyak main game instead belajar. Tak juga. Apa cakap macam tu. Banyak je pelajar yang belajar. Ada je orang main game sambil belajar. Ada je orang belajar. Ada je orang main game. Aku pick emote 2. Grand lagi. Boleh tu Radiant tu. Ada game tu ke? InsyaAllah ada. Kita tengok Talon ni dah. Sebab Udolines dah mati kan. Saya sokong orang. Let's go. Ramadan. Satu lagi player, QZZ je tinggal. Ni dia, siapa tak kenal Ramadan. Nama Misery adalah Ramadan. QZZ, USD tangan. Ini sedang dimasak. Bam. Oh, sayang ni. Dia nak tembak tadi tapi dia terkena api tu. Bila dia terkena api tu, dia macam kena stun sekejap. Nice try. Nampak gayanya Udolines masih nombor 1. Masih berada di kedudukan pertama dengan 120. Nice one. Talon. GGWP bro. Susah buat Unify sekarang. Problem pick up loss. Mungkin kawasan awak kot. Guys, you all too soon ke? Sebab saya tengah layan stream dengan 144p. Oh wah, kesian je betul. Udolines dah rata dah. Minggu ni tak right ke? Tidak lah. Minggu ni hanya buat watch party. Saya duduk kat rumah je sekarang ni. Banyak kirijal lah. Cantik bos. Hari tu pun saya pernah buat 2DK macam tu. Drive through the prop. Main sini Main kat sini Smoke dia tak ada. Agak berisiko ni untuk diselamatkan. And they get themselves in a position here where I think they assume they'll be pretty safe, but I think they all had to head in towards the shack there. I think it was a bit overzealous trying to take advantage of the overlook. Nama dia apa? Tengok Predo. Apa nama dia Predo? Dia bro. Ini kuat lah bro ni. Nampak kuat. Federalist ni adalah key player dia. Kalau korang tak pernah nampak Federalist punya content dekat TikTok, dia memang power. Dia yang bunuh Udolines tadi. 3 orang kat tangan dia sahaja. Tak ke Riyadh ke bang? Tidak lah. Malah saya pergi Riyadh. Daripada saya pergi Riyadh, baik saya pergi ke Mekah atau Madinah. Left, right, good night here on the brute force team. Nama dia Emas. Like you said, they've got the force. Tim tak tukar kan 3 hari ni. Ada 24 tim tu tak akan berubah lah, tak akan bertukar lah. Sebelum release global, diorang dah main server China. Ya benar. Tim play China yang ada kat Malaysia ni, play Chinese kat China pula. Play Chinese kat Malaysia ni, diorang dah main lah kat server China HOK. Benar apa yang Michael Semeon cakap tu, apa yang Hani cakap tu betul. Ya, ada 24 tim. Berapa lama tournament ni? 2 minggu. Ay ya Allah, dia bagi mata ni bahaya siap. Thank you for the lucky airdrop. Thank you very much. Semoga murah rezeki selalu. Thank you. Kalau dia bagi lucky airdrop, dia dapat barang ke? Thank you very much. Terima kasih. Grand final reset point. Apa yang saya dapat tahu adalah reset point. Game ke berapa ni? Game yang kelima untuk hari kedua. So lepas ni ada last game. Mata saya dah macam dapat pedas sikit. Mana? Apa letak cili ni? Tim kira macam mana? Tim top 12 akan mara terus ke grand final, manakala yang selebihnya akan ke lower bracket. Orang akan main kat lower bracket untuk dapatkan slot ke grand final. Lower bracket tu 4 tim akan main. 4 tim akan layakkan diri ke grand finale. Saya penat lah nak ban BB ni.
Habis ni game horror ke? Saya harap macam tu. Saya nak main game hantu ni. Tapi itulah saya mesti tak larat ni. Macam mana Hidup pun best juga. Kenapa Fredo tak main? Sebab Fredo belacan. Oh, Misery is on fire. Talon is on fire, bro. Talon is on fire. Nampak macam dorang punya game. Game ni nampak macam untuk dorang. Nice shot. D plus Gears had a hard task ahead of them. Just one left with chips here. Kena KS. On the floor, crawling round, passing that information back. But this is a big moment. Waduh, berapa game lagi? Satu game lagi. Last game lepas ni. Ini game kedua terakhir. Live game tak lag. Malas saya percaya korang dah. Cakap macam tu tak percaya dah. Bila saya percaya je, lag. Liar, pants on fire. Shazali, Superyan dan juga Ijat W. Thank you for the gift. Malaysia nombor 1 je ke? Ya, benar. Ramai juga sini padat Malaysia ada ke nombor 1 tu? Nombor 1 tu Malaysia. Bukan senang kan nak cakap ni. Malaysia kat mana tu? Kat nombor 1 tu, bro. Kat nombor 1. Tapi game ni diorang susun. Tian dah berapa game? Saya rasa Tian dengan Yudu dah masuk game ni 11 game lah. So next game ni adalah game terakhir untuk diorang. Ya, benar. Still nombor 1 juga ni kan Fuad? Ya betul, diorang stick kat nombor 1. Sebab Tian ada 100 mata kalau tak silap tadi. Manakala Yudu Lines ada 102. So diorang leading dengan 2 point. Macam kaca. Malaysia mana? Malaysia nombor 1 bro. Kenapa tak tengok live Malaysia? Masuk Malaysia streamnya ngelek-ngelek. Bukan tak nak tengok. Right, nampaknya tim Thailand akan melawan tim Filipina sekarang ni. BRO lawan dengan Vampire Esports. 1 knockdown daripada emas, 2 knock daripada emas. Nade tu tepat, cantik sekali. Adakah bro yang akan chicken? Adakah bro yang akan chicken? What was it? 7, 8 nades up towards Bro Harami. They just need the one. Federales ni, Federales. Well placed. Federales. Itu ada key play untuk bro. Meanwhile, Xavier, they're still chilling. They've had control for so long in a comfortable position whilst the rest of the squads are forced. Dingo Xavier masih lagi menyantai caster. What suggest ergonomic chair? Brand space okey ke? Brand space apa? Saya tak pastilah. Tapi yang saya pakai ni adalah ergonomic. Saya beli dekat IKEA. Selesa. Dan nak dekat setahun dah saya pakai. Setakat ni sangat selesa. Saya tak pakai kerusi gaming dah. Saya pakai ergonomic chair. It's good for your posture dan it's very comfy lah. Junior sihat ke? Sihat. Alhamdulillah. Dia tidur dah kat luar. Allah sayang. Saya nak tengok diorang chicken juga ni bro ni. Sebab gameplay diorang adu juga. Nice try untuk bro. Okay, saya nak tengok talon chicken lah. Chicken. Talon. Nampak pakai kerusi IKEA? Tak adalah terlalu mahal. Okey lah juga. Berbanding kerusi gaming. Kerusi gaming dengan kerusi yang saya pakai ni, kerusi saya pakai ni lagi affordable. Betul. CFUs jugalah kan pro player Malaysia HOK main server China. True. Saya rasa macam tu lah. Orang dah lama main kat server China. Muhammad, thank you for the gift. No, thank you for the gift. Apa nama kerusi? Saya pun tak pastilah nama kerusi ni. Tapi awak boleh cari kat IKEA ergonomic chair ataupun office chair, macam itulah kot nama dia. Berapa harga kerusi? Tak ingat lah tahun lepas saya beli. Tak ingat lah. I don't know what IHC is doing. They had a great position over towards that northwest side, but with Demo getting knocked out,
Kalau CTS dah buat ada je. Kalau CTS kat belakang. Nak ke? Nak ke memang shot. Crossy FB tu ada lagi ke? Saya tak ada Crossy FB. Saya tak dapat. Saya ada Crossy Team Secret. They're a tough team. They're a strong team. They're an aggressive team. But playing uphill, Sale official IKEA. team in PUBG Mobile. Aduh, kenapa tournament map Vikendi dah tak ada? Saya pun tak pasti. Format diorang memang dah tak pakai lah Vikendi. Vikendi is gone. Out of my life. Jual lah Crossy TS. Kita dapat Swan. Swan ni berapa ni? 699. Jim O'Brien, thank you very much for the thank you for the Swan, Mr. Jim O'Brien. Are you the Sultan? Thanks you, thanks. Love, much love. You spotted it, you sniffed it out, and he has spotted the guys on Falcons too now. Kalau nak bagi bisa juga tak. Nak bagi headshot. Kenangan tu. Circle starts to move in. Do they pick him up or do they go 1-3? PUBG tak nak buat map besar yang baru ke? Dekat PUBG PC. Dekat PUBG PC ada. Ya, bunyi angsa macam tu. Mana makcik? Okey, makcik masuk. Terima kasih info. Nampak pesakit saya tak? Nama Amirul suruh balik hospital sekarang. Tadi cakap pergi beli mi. Kepada pesakit Dr. Amar yang bernama Amirul, tadi cakap nak beli mi. Sama merayau. Lu merayau ke lu lari? Lu boleh balik hospital sekarang tak? Sebelum lu kena report dan blacklist. Saya bagi Swan dekat meja. Cakap yuk bagi Swan dekat meja. Kenapa tak nak bagi kat saya? Kenapa nak bagi kat meja? Makcik cakap makcik. Terima kasih. Terima kasih kat dia makcik. Saya akan cari sound lain. They draw the crosshair off slightly with the peek up towards the backside. Keeping them guessing. They're so close in Elims right now, competing amongst each other. Talon with 8, Reject with 7 to their name. But like you say, they're in a bit of a bad spot. You've got to build off the back berapa of it. ringgit dekat? Saya tak pasti boleh tahan 100 kilo tak? Boleh, ekonomi boleh. InsyaAllah boleh. 100 kilo Teams are gunning for these performances. In comes Cardozo. Helikopter sekali. Why cannot? We'll put an end to them. Helikopter. Oh, ini game talon ni. Memang game talon ni. Paracopter. Helikopter talon. Let's go talon. Good reason. That guy is mengikut kepala ton saya. Geometry like this, you desperately need someone who's able to just kebarangkalian tinggi chicken boleh dipegangi oleh Dingo Xavier. Tapi saya berharap yang Talon boleh mendapatkan chicken ini. Bismillah, Talon. Let's go baby. Dingo Xavier, ya betul lah, dia tempat yang baik. Tapi lereng dia tu nak kena pandai main tau. All these teams on the eastern side. So kita tengok macam mana. Really difficult rotation. Boleh tak dorang cover, boleh tak dorang jaga tempat ni. Talon ni agak susah lah. Dia nak gerak ni. Agak susah sebab Al-Ula dah ada zone. Saya pun tak tahu dia boleh pergi mana Oh, lagi sayang dia dah knock dah. Tak boleh lah, saya rasa tak boleh lah. Dia gerak kiri dia mati, dia gerak depan pun dia mati. Kalau dia gelak pula, siapa yang nak gelakkan dia? Dia gerak kiri, dia mungkin akan ditembak dengan Dingo Xavier. Time diorang fight dengan Al-Ula tu. So yeah, Clarence, thank you for the gift. Memang kena kacau dengan Dingo Xavier ni. They're looking for the bonnet. They want to run him down. He turns, burns onto Mr. Tapi tak juga, Dingo Xavier tak boleh nampak dia. Emotion, and they try and keep it going. All right, Talon taking hot shots. You got the fight back from OCO as well onto Falcons, who finally gets the solo and shuts that man down. Issues being arisen. How is he still standing? Boleh. Godless still alive for so long. Member dia tak dapat nak support dia. What a play from Talon. What a play. Bisa ini. This is intense, Jackie. Incredible plays coming through from IHC.
And they managed to get themselves still in this game, playing alongside this Rift. Nice try, Reject in dude. the meantime, they moved out. The M249 was Kenapa Dingoes tak masuk awal but mana they're tadi? not fine anymore over towards that top side of the map. And it's IHC, a 2v4. IHC. Amat punca Is there selalu mati. somehow, some way they can find the upset to pick up the 2v4 Saya dah predict benda tu akan berlaku. Sebenarnya Dingo Xavier lambat masuk ke parti tu je. Kalau tidak kan lagi ya. Dah ada 3-way triple threat tahu tak? Triple threat tak tadi? It's okay. Nice try Talon. Congrats kepada Dingo Xavier. Team yang kalau chicken memang tak ada perasaan. Honestly, it didn't look too impressive. But you take that high ground, you see it still in the circle. I think what was impressive from DXavier there, you know, Omok, not tengok elated pergi on that flank. game. It's no surprise because it didn't take too much, but it's the fact Saya dah that cakap they dah were tadi. constantly looking, Talon, kalau dia pergi kanan, dia mati. Kalau dia pergi kiri, waktu dia fight dengan Al-Ula tu, dia sebenarnya patut kena tepati dah. Tapi Al-Ula tu, dia tak buat komitmen. Tu, tanpa 4 orang kat situ sebab play-play dia dah spread out dah. Anyone on that eastern edge, my heart goes out to them. It was a tough match to play. Right. It was a scrap. It was an absolute scrap. You know, you're looking at that consistent fight between Falcons, Liquid, Reject, where they were just all taking pot shots consistently. One knock, one res, one knock, one pickup. Game hantu tak malam ni. Doakan saya lah. Dapat live kita. Kita nak main. Tapi macam ngantuk-ngantuk lah. Exactly, and I think for DXavier that tidur kejap boleh? Supaya saya ada tenaga kejap lagi. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Uchiha Izaki, thank you for the 3 ringgit super chatnya. Thank you very much. They've got one more game to tackle as well, where they'll be able to get some more points on the board. This was just unbelievable to watch though. The fact that he was just alive for so long. Dapat 10 minit pun jadi lah. Sampai LOL dah. Teringin kan nak jumpa Faker. Teringin juga. Pernah main dulu. Saya suka main Riven. Itu sebabnya saya main Alucard. Sebab Riven macam Alucard macam Lee Sin. Dan ada satu map lagi. Kita akan tengok sama-sama lah. Saya rasa saya kena beli ni lah. Kursi baring satu. Dia cepat buat jangan bercakap lagi. Okay. Potentially, but I tell you what, we've been getting good games all damn day. It's been delivering it the day blank. It's been a good day. Day 2's been really quite spicy. Yeah, I've been loving it. It's like Bram said yesterday, it's full of jalapenos, you know, it's the jalapeno gameplay. I love it so much, but things are still getting more spicy at the end of the day. In the meantime, let's head to a quick break. Saya murah rezeki. Ya, waalaikumsalam lelaki. Lelaki ini ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Semoga awak dipermudahkan segala urusan-urusan harian anda di dunia maupun di akhirat, dan semoga anda dimurahkan rezeki selalu dan mendapat rezeki yang berkat. Mudah-mudahan, insya-Allah. Terima kasih lelaki. Nak tidur ni lelaki. Janganlah kata saya lelaki. Awak jangan nak goda saya ke. Terima kasih RM5 nya. Lelaki bagi donation lah tadi. Saya nak tidur lah. Tapi dia yang bagi donation. Kita kena appreciate, tahu tak? Appreciate. You know appreciation. Dia tidur sekejap. Allah ya. Dia punta mula. Lu orang tak ada kerja kah? Apa lu orang WhatsApp saja? Banyak bising lah punde. Hello guys. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Là một thành viên mới của team DX thì em cảm thấy rất là vui và hãnh diện khi được là đội tuyển đại diện Việt Nam đi thi đấu. Còn về mặt em có mặt được ở trong đội hình chính thức để thi đấu giải đấu này thì em đã bỏ công tập luyện chăm chỉ và thích nghi với team, thích nghi với một đội hình mới nhiều. Mối quan hệ của những thành viên trong team thì em thấy rất là thân thiết, hòa đồng như anh em sống một nhà với nhau. Còn vị trí và vai trò mỗi người trong team thì Lambo thì đảm nhận vị trí in-game leader, Brazil thì là cover cũng như người scout trong team, còn Shadow thì là tanker, Chô Cóng cũng là tanker. Em là tanker trong team. Kenapa ada tanker kat game ni? Sau saya terbangun, sorry, saya terbangun. Ai, dah tidur nanti tiba-tiba ada tanker tu. Rút ra nhiều kinh nghiệm Tanker? hơn, What? trên nhiều hơn mỗi ngày. Roma ke dia? Tham dự tại PMWC này một cách tốt nhất. Sorry, saya tak tahu lah. Setiap region ada dia punya ni lah. Dia punya role dia. Tak tahu pula ada tanker ni. Cho đội tuyển mình trong thời gian sắp tới đây, giải PMWC này. Aduh, tidurlah tu. The Dingoes, our standout team from Vietnam, able to get themselves a chicken dinner and honestly some points desperately needed when it comes to PMWC. Obviously not a very high elimination game. Saya baca last comment. Dah benda dua ikan kicap mau tak nak betul. Itulah saya malam makan nasi ni mesti nak tidur. This is what it feels like to I like this. I should keep it like this forever. We can't have this. No. 15 points for them with only 5 eliminations. Talon, though, 7. You were talking about Talon at the start of the day. You wanted to talk about him yesterday. They are proven to be a pretty strong team, especially in the elim department. They are. This is the second time that I see them perform really well. And I was talking about Mystery, one of the players that I wanted to see how he was performing. So far, he has been performing really good, too. Al-Ula ex-IHC, though, I want to keep an eye on that team. We were talking, I think it was 2 matches ago, how they were only being able to get elims. We were talking about the IHC that kind of won PMGC by them being able to win elims. Guess what? Now it's 2 games in a row where they've been able to get the elims, and on top of that, they've been able to get the placement points. Well, not only them, but looking at Harami, considering they were in 23rd place with 9 points, they pick up 10 points in this match to help catapult them up because they're desperately going to need it. Yes, they still get to play tomorrow, but it's not like things are going to be easier tomorrow. Well, They might kind of be because Group Yellow. Yeah, maybe. We'll see. From what we saw from day one. They find themselves in a really difficult spot, right, when it comes to just being put into Group Green. The fact that there's all these insane teams and Harami's going to have to try and compete against it. He's so tiny now. It's great. I love it. That's what she said. What? Anyways, okay, we can come back. We'll let you back into the mix come here. along. Trying to play around with the studio, and that's kind of actually how short he is in person. You can't really see there is an elevated ground below. It's not like I'm tall, by the way. No. But you are taller than me. We can do our segment like this. Like this? All right, let's see it. Which is unfortunate. We're looking at the highlights. Yeah, we can look at the highlights here. We had some sick nades as well come through. Was that Talon on the Vampire, if I'm not mistaken? By the way, not sure.
DX, we've been talking about this team for the longest time in regards to how passive they play. And Dia punta mo na lu orang tara kerja ka. you think maybe they're playing Apa lu orang WhatsApp saja? two matches for them. I feel like banyak bising lah punde. The whole time, Jason. And he's still on a box. You just can't see it. Yeah, I think we're having a couple of teams we did talk about before, Claris, of with playing with a little bit of hesitation, and I think we're kind of seeing it more clearly here, especially for teams in Group Red, because I'm okay. Who potentially going to make it or not. Yeah, and this Miramar circle kind of exacerbated that a little bit as we take a look at Terima kasih info, terima kasih info. Circle didn't allow anybody to head towards the center for a long time because it was so edge heavy. So very, very difficult for all of these teams to try and get something going towards the center. That means all the crashes were happening on the edge. That means it happens a circle, 2, even 3 circles earlier. Very difficult. Yeah, and for me, I mean, we're going to have to talk about it. You were just talking about it too, Jason. With Group Red, they're going to be playing their last match. D plus Kia today, I mean, after such a dominant day 1, we're left wondering, was that going to be a fluke? So far, it's looking like it because this team... a single placement today. It's just insane. They've only gotten 5 points today, and it has all come from eliminations. And luckily, we're seeing this now because if we would have seen them before, they got 3 more points this last match. It would have been even worse. Well, I hate to be the bearer of bad news, but no, I love being the bearer You love of bad it? news. Yeah, what am I saying? What? How are you? Yeah, but It's evil Loris. no, I think D plus Kia, obviously yesterday, they maybe look a little bit foolish in terms of like their initial placement with how things were going, but again, the circles came to them, and when they've had to chase today, they've not been able to really solidify themselves in some of these games, so it's tough. Look at 7th place though, Besiktas. We're going to have to point them out really quickly. 20 placement points outside of their win, but 24 limbs. They have the least amount of eliminations on this top 8 out of every group or every team in Group Red. That's not a good sign for them, but they are playing, it seems to be like, just to try to qualify at this rate. But 24 limbs, this is not going to cut it. If you want to win PMWC, you got to bump those numbers. I mean, we've got 3 groups, right? And if you're taking 4 teams from each of those groups, likely Red is going to be hoping that it's probably their top 4 that are probably going to make it if you're averaging things out. That's not how it always goes when it's 3 groups style, but the 4 that are at the bottom in Red have to be very, very scared about this next game. They really do. I mean, with the ways that some of these other teams are playing, right? Talent Esports right now at 38 points. On top of that, Ula IXC, with them being now in the top 12 as well, that's impressive. And then we're going to be looking at some of the other teams that are going to be coming in tomorrow when Group Jello comes around, like DRX. Boy, I guess with the performance that Harami just had, it's making DRX performance look even worse from day 1. DRX, I don't see a world. Is there any world? They have to have an insane day tomorrow to try and climb up. And the thing is, that's to try to get top 12. I mean, if they don't do it here, they're going to be sent into the survival stage where only 4 teams get through. And you have, obviously, the teams who didn't make it from here, but you also have teams like Team Spirit waiting for them, looking to make their mark here at PMWC. But speaking of brute force, this is taking a look at their playing yesterday versus today. I know we checked in on this before 7, and they were kind of playing on pace with how they were doing yesterday. But this is the team lowest at the moment in Group Red. I mean, for a team that won their PMSL, for a team that had a little bit of hype behind them, because now they had more international experience. I was expecting a lot more. I was going to be honest. I thought they were going to be in top 12. They have disappointed. I almost bet you Claris is feeling the opposite way. This is kind of how we expected things to go for them. But you know what? We expect to go to our casters because it's time to get underway here with our final match in our 2nd day of play. Blink, Jackie, take it away. Jason, your expectations are correct. Myself and Blank in the building. Last game of the day. The games have been delivering today, Blank. We have had some intense moments from start to finish, but the grand finale, we've been keeping that waiting in the wings, and I can't wait for it. The 6th game to take the cake here. I'm ready to see it. I'm ready to watch things explode on the screens. We head to Miramar for one final time today, and then Group Red's done. That is the big thing to look out for here, is that Group Red will no longer be playing. So let me just rattle those off for you. Tiamba for Miracle Vibes, Rita, D plus Kia, D Xavier, Besiktas Black, and the one and only. Hello! Kau tengah berak ke? Adalah, aku tengah borak kan ni. You're at home thinking, damn, this looks good, but could it look even better? Asal A 144 Hz screen at 120 FPS with low response time. Get yourself a GT20 Pro. Tapi kalau aku tidur kau buat apa tu? It's that easy. They're flying off the aku CR Watch out. Might hit you in the face, but just try and grab one. You could use the defense pad. Sekejap. Kuat sangat ni. Apa dia?
Lepas ni main apa kau? Aku main game hantu. Game hantu semalam. Hantu apa? Ada game dia horror. Aku nak kena habiskan malam ni juga. Ramai orang nak aku habiskan ni. Apa dia? Kena komen nak ah. Kena komen nak untuk dapat kan Like dan follow lah, like dan follow nak. Nak dua nak daripada semalam dua nak. Lagi Syah. Dia orang ni dok Kisah panggil kau dok. Asal dok. Dia nak interview kau. Interview aku. Buat apa tu interview aku? Aku bagi link. But yeah, most teams heading out once again. Team Liquid, I think they had a chance in that game, but sort of messed it up just a little bit. Dia nak interview kan? Interview apa Much further up Aku dah bagi dia dah, masuk. Okay. Considering they'll be dropping. Oh, jap. Ada fight ni, drop spot fight ni. Mail. Okay, kita dengar dulu apa Marilah cakap ni. Bangun Ahmad. Ya, dah bangun. Ahmad. Ya. Bangun. Dah bangun. Ahmad, bangun. Mail. Dah. Jangan marah. Kejut-kejut jangan marah. Kejut-kejut jangan marah-marah. Ya dah bangun dah ni Mail. Terima kasih RM10-nya. Thank you very much. Yeah. Terima kasih RM10-nya Mail. Semoga murah rezeki selalu. Saya tidur ayam tadi tapi macam bertenaga juga tidur ayam ni. Exactly. The worst. You don't want it. First to come second, maybe even third if things continue for a team like Miracle Vibes or DX Xavier. Last match ke ni? Ya betul. Ini adalah game yang terakhir untuk hari ini. Saya rasa boleh kot kita main game hantu. InsyaAllah lah, insyaAllah. Very nice this team because right now their point scoring potential on the day hasn't been amazing. Hasn't been great here, Jackie. Tiamba on the balcony. Looking out for some shots here. I'm sure they'd love. Orang kata kalau nak hilangkan ngantuk kena tarik nafas. Saya tarik nafas tadi. Will be stopping playing today alongside of Tiamba, so that would be locked in if that's the case. Saya tak cukup oksigen ni macam makin ngantuk. Sekali lagi saya try. Orang kata lah kita cubalah. It's the knock-on effect that could come from this one. You have to clean up this fight without any real issues. You don't want to give away picks. You don't want to lose any players on this as you're leaving yourself in a detriment of a position throughout the rest of this. You've got one man that's been lurking. Tarik jangan bos. Takut tarik tambus mati nanti. Red Bull mat. Saya energy drink saya tak minum tau. Coffee saya tak minum. Anything yang ada caffeine saya tak minum. Apa nama nikotin saya tak ambil. So saya ni seorang lelaki yang special. Special edition, you know. Caffeine no. Nikotin no. Cuteness, yes. Nice. Bond knows that this is going on. Patutlah madam sayang. He was playing that off angle on the balcony for so long. Saw the opportunity to get stuck in. Tak boleh anak saya tidur. Tak ada kacau dia. Kalau kacau ngamuk kat meja nanti kan. Orang kena tahu. Kalau baby tidur jangan dah bagi kejut dia. Melainkan awak nak tidurkan baby. Yes, cuteness overloaded. Grand final ada bonus point ke? Tiada. Tiada bonus point. Tiamba bagus juga kan Tiamba gaduh ni. Yudo Lines akan berada nombor 1 untuk hari ni. Dan mungkin esok juga. Mana tahu kan. Sebab sekarang ni apa yang kita lihat tadi, tim nombor 1 hingga nombor 8 dah main 11 match. Bermaksud game ini adalah game yang terakhir. So tim yang nombor 10 hingga 23 ni baru je main 5 game. Bermaksud diorang akan main lagi 6 game esok. Termasuk hari ni 1 game 7. Ui, apa hal tiba-tiba Action tak boleh buat apa. Action tak boleh buat apa. Action orang tak boleh Tiamba ni. Kuat sangat Tiamba. Ya, Action has to dip out. Needs to snake it through towards the end. Just get Ciao Action. 29 points, total of 30 with the elimination to pick up early there. Dah 102 poin naik laju. Biasa. Yudo Lions ada 3 winner chicken dinner. Tapi Tiamba ni tak ada chicken. Dia nombor 1. Gila.
on the revolver at the start here. Felt like they were trying to regroup on the building. Unlucky start, but Sayang sekali untuk Shan. with the DBS. DBS kat tangan betul-betul. Orang kata luck. And honestly, from the Dengan start loot they dia. had, you're probably thinking, alright, yeah, we can really clean up on this, but not Dia gonna balas go that balik way. action. That was the Dia knockback, gegas but sikit, was probably tak ada just a attachment dekat dia punya reset. Skyl. Doesn't matter too much. Esok Nova akan main esok Nova. Hai GG, what's up my man? How are you? How are you? How are you? It's been a while since I talked to you. So ada Nova Escobar lagi, jangan risau. Come join me, brother. Come and join me, brother. In that situation, so I think for NXC plays that really Kenapa smartly. And that's hidden why eh? Tiamba's currently on top. Ya saya 103 Arif. eliminations now, 1 point ahead of Yudo Alliance. You know, but sometimes that's all you Esok can ada do. SK Yudo lagi Alliance tak? got down, 4 players Saya out. nak main Lung In lah the next esok. few minutes, Boleh ke SK lagi? InsyaAllah lah. I'll be happy with Saya that. ni Hani. Alright, see you tomorrow GG. Ship it off. Long time no see, brother. Be content with the day. Long time no see, brother. Ahmad kenapa pindah ke Showcase? Ada main for fun. Dia Hanan ni je. Dia No, you know me. Saya kan suka cuba game. Dan tak tahu pula bila cuba game tu rasa seronok nak main. yeah, I think for Yudo Habis Alliance pukul as berapa? well, last game, they felt unlucky. Saya rasa game ni akan habis dalam 25 minit lagi. Kemungkinan 11.30 kita habis stream. Kemungkinan 11.40 macam semalam habis stream. Lepas tu saya start stream balik pukul 12 lah. Malam kan ceritanya kan. Lepas habis stream tu, saya pergilah tilam saya kejap dengan segi baring. Sikit lagi saya nak terkorban lah orang kata. Nak masuk dalam alam mimpi dah. Tapi sebabkan saya ni lelaki yang budiman, yang menepati janji, yang bila cakap buat kan. Saya bangun, saya terus aku dah janji dengan orang aku nak stream malam ni. Saya terus stream. Hey, baiklah Mangkok promote Thank you lah Mangkok. Thank you lah. Terlelap jangan nak terkorban sangat. Yelah nak buat teruk kita kena terkorban. Semalam kalau contoh saya tak live tu kan, saya tak dapat apa ni hamba Allah punya donation. Semalam hamba Allah tu dia bagi RM100 donation tu. Hai, Masya Allah. Padahal saya tak boleh tidur semalam tu. Mungkin sebab tu kot. Alhamdulillah. Satu kali. Amin. Jadi kau stream tak malam ni? Stream lah. Tapi saya nak pergi tilam saya kejap. Tengok hari ni macam mana. Kalau feeling macam tilam tu tarik saya. Terima kasih. Thank you for the koala love. Dulu kan waktu kecil, bapa saya dengan mak saya pernah pergi Australia. Lepas tu dia beli satu teddy bear koala ni. Saya ingat lagi sampai sekarang. Saya waktu sekolah rendah saya ada koala tu. Kalau saya tidur mesti akan peluk koala tu. Saya rasa satu hari nanti saya nak pergi Australia. Saya nak pergi tengok koala untuk mengenang kembali kenangan dulu. Thank you for the koala love. You bring my memories back, D. Real. Thanks, I appreciate it. Thank you. Bukan Kuala Lumpur. Bukan Kuala Lumpur, Wan. Thank you for the game controller. Thank you very much. Tak boleh tidur sebab kata tangan dah dapat duit. Bukan saya cakap, awak yang cakap Eddie. Bukan Luara. Luara adalah seorang marksman dekat HOK. Bukan Kuala Kangsar juga. Kuala Kangsar adalah satu daerah di Perak. Saudagar Dadu, dan juga Leng. Thank you very much. Asal Yudo Lines nombor 2? Sebab Yan Ba ada 103 poin sekarang ni. Yudo Lines ada 102 poin. Thank you D for the community fest. Ingat habis last game. Dia last game bang. Patut tim mana sekarang? Saya pun tak pastilah. Last sekali yang saya tahu dia adalah coach untuk satu tim Cambodia ke tak? Saya ingat saya lah Hakim. Team Liquid trying to get some scouting done. Tak normal ke dah besar ni? Saya tak adalah mata musuh dah. Itu waktu sekolah rendah saya, Kuala tu. Saya pun tak tahu Kuala tu ke mana. Jimmy dapat satu knock ke atas Mad Bulls. Boleh tak cameraman ke arah sana? Ke arah Yudo Alliance? Saya saja je nak tengok lah. Oh, dia bukannya knock je, dia terus dapat kill. So sekarang ni Yudo Alliance naik semula ke tempat pertama dengan mata sebanyak 103.
sama dengan Tianba. Kenapa Yudolance nombor 1 sekarang ni? Sebab Tianba tak ada chicken. So kalau head to head, okay, Tianba potong balik 104. Memang rata dah Falcon. Falcon tak tahulah apa yang terjadi kat diorang. Tak begitu menjadi gameplay tu. Sebab ramai orang meletakkan expectation yang tinggi terhadap Falcon. Sebab diorang tim yang, tim yang gila. Tianba pun last game je, betul. Salty Chan last game juga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Select cameraman ni. Judo Alliance. Mana orang ni? Trying to play around Kat some of mana that Yudolance? geometry in that location, but centers up again. A little bit of Los Leones in, a lot of this high ground towards that eastern side. Mana nampak Yudolance tak? Comfortable circle here. Nothing cozy Mana dia ni? about this one. The only thing that really is the close group. Bit of warmth. Jauh mat Tianba. Apa sekarang ni kan boleh healing dalam kereta menggunakan bandage. So rasanya diorang takkan sempat kot nak masuk lepas zone ni akan shift ni 30 saat lagi. Probably mati zone kot. Boleh jadilah. Yudolance kat mana? Tengah tumak dekat VPE. Tajam lah tu korang Sekejap, saya tak nampak. Mungkin saya ngantuk kot. Mungkin kena tidur kot. Al-Ula. Oh, diorang kat Bukit Merah. Trophy came up behind it. Right. It is very pretty actually. Yeah, I am liking it. Faham Ahmad nak jadi bapak? Bukan faktor bapak. Sebab ngantuk. Reject Scarlet. Champion PMGO baru-baru ini. Nak kata diorang tak perform, sebenarnya diorang perform. 59 mata untuk 11 game yang dimainkan. Banyak sebenarnya. Banyak. Hey, thank you for the helmet. Mizi, thank you for the rose. BB, thank you for the helmet. Restrip atas silam. Okay. Tak apa. Saya rasa larat je ni. Dia nak main game hantu tu. Syok tu game tu. Malam pun sebab saya ngantuk tu. Yun, thank you for the helmet. Faiz Hamidi dan juga PO Ice. Thank you for the game. Last game Yudo ya? Ya benar. Ini last game. Esok tak ada Yudolance. Tapi kalau korang nak lepak watch party bersama saya boleh je. Kita sokonglah tim daripada Indonesia ke, daripada Asia ke, seperti Dingo Xavier ataupun Vampire Esports, and daripada Southeast Asia lah, ataupun Harame Bro. Kita ada beberapa tim lagi daripada Southeast Asia yang akan bermain esok. Right. Talon dah last game ke? Kan? Ni hari pertama dia kan? Tong Chiapao pun akan main esok. Tong Chiapao. Syafi'i, thank you for the gift. Lak, cutie, thank you for the gift. Esok tak nak masuk, janganlah macam tu Faris. Relax. Dingo Xavier owner dia masih boss Dingo. Ya benar. Dingo Xavier owner dia adalah boss Dingo. I think Ayala and Chief though definitely some of the big names on that team, including Mythic. Saya rasa dia akan shift kat sini ya. One of my big predictions. Saya tak. Orang mesti takkan percaya, tapi kejap lagi kalau dia dah shift ke situ baru korang macam, oh serius lah, Ahmad masa Ahmad tahu. Sebab Ahmad tahu dek. That's a big issue, especially early on in the tournament. There's still time to bring it back, but you don't want to be bringing it back. Main RM2 Fuad doakan anak aku berjaya dunia akhirat baru 3 bulan. Nama dia Hood Mika. Nama awak mana ni? Semoga anak awak pun kain nama sama. Terima kasih RM2 ni. Semoga anak awak Hood Mikael berjaya dunia akhirat, menjadi anak yang soleh, menjadi anak yang akan menghafal Quran, menjadi hafiz insya-Allah, dan menjadi dai kepada agama insya-Allah, mudah-mudahan. Thank you RM2. All on one man, barely fighting to keep himself alive in terms of the timing with the blue. Nama anak buah aku, nama dia Mikael. Amboi. Anak kalah spelling saja. Mikael. Black Spine ke? Overall sekarang siapa top 1? Ni Tianba dengan Alliance ni. Nice juga Tianba mati ya. Saya rasa Alliance akan potong ni. Diorang akan close the day dengan berada di position nombor 1. InsyaAllah.
on that north side, controlling so much space as they look over towards teams that are maybe trying to get through. Dick Xavier, spot a play here from Brute Force. Should be able to take him down. Mesti korang tanya, kenapa dia nak nick juga? Ya, ni nak jaga badan namanya. Daripada dia risikokan badan dia untuk ditembak. Ya. From Vimal Kumar. Hello, Vimal, hello. Don't call me boss. You are my boss. You are my boss. Vimal Rajkumar. Shout out to Vimal Rajkumar. Seorang sultan yang banyak bagi saya star dulu dekat Facebook. Thank you very much for the 50 ringgitnya. May God bless you always, Vimal. Thank you very much. Thank you very much. I appreciate it. Vimal banyak betul bagi saya dulu. Dulu dia bagi gift sub, dia bagi stars, dia bagi the love. This is for you, Vimal. Makcik ada something nak cakap dengan awak. Makcik ada something. Terima kasih info. Thank you, Vimal. May God bless you always, Mr. Vimal. Still has a chance to try and crawl in, but you don't want to invest too many smokes when you know you desperately need those smokes in the future. How are you, Vimal? How are you? Long time no see. Sekarang lepak kat mana? FB ke dekat TikTok? Jangan sebut FB, tak apa. Orang tak faham. Orang takkan faham. TikTok takkan faham. Okay, so sekarang ni Yudu Lines memang dah layak ke Grand Final lah. Jadi korang akan tengok Yudu Lines balik pada hari Jumaat minggu depan. Nanti tembak. Flex tembak dia. Allah, sayang sekali. Dah lari daripada mulut harimau masuk mulut buaya pula. Flex masuk-masuk terus 2 kill. Up Flex, up. So sekarang ni bermaksud Yudu Alliance dah ada 105 mata. Satu lagi mata untuk orang potong Tianba. 2 lagi mata, maafkan saya, sebab dia baru Tianba baru dapat 1 kill. Lagi penambahan. Grand Final buat kat mana? Sama juga kat Riyadh juga. Tian tu mati 2 seka. Ada seorang lagi. Sekarang ni Flex tukar dengan siapa? Okay. Tu ulat meluncas ke misai lah. 6 kill Alright. Nampaknya Todiki yang akan mendapatkan kill tersebut. Okay, Tianba akan mengakhirkan hari ini dengan 106 mata secara total. Lions ada 105. Dia orang perlukan 2 mata lagi. Tak perlukan 2 mata pun, perlukan 1 mata lagi untuk memotong Tianba. Sebab apa perlu 1 mata lagi? Berdasarkan head to head, diorang ada 3 chicken dinner, manakala Tianba tak ada chicken dinner. So, diorang menang daripada segi placement. Mana ada group stage lagi ke? Esok hari terakhir untuk group stage. Sebab ada lagi 12 tim yang belum habiskan matchnya. Berapa match lagi? 6 match lagi. Tian tu last game juga. Ya betul, Tianba pun last game juga. Alliance pun dah last game. Kalau korang tengok top 8 sekarang ni, semuanya tim-tim yang dah last game. Jadi kalau dia tak cukup point, dia kena pergi ke last chance. Sebabnya grouping ni sangat-sangat penting. 12 game yang diorang mainkan tu semuanya penting. Kerana kalau contoh diorang tak dapat top 12, diorang ke survivor stage ataupun lower bracket, dekat lower bracket diorang ambil 4 tim je, top 4. Jadi peratus peluang nak ke grand final tu lagi tipis. Dekat sini 12, top 12. I'm saying, so rugilah siapa yang ni. Cantik look. Kasih tahu, nice shot, nice shot. It's a nice shot as well because that's their initial scout as well. So it's not likely the rest of the team's going to get in. Nice shot. This is some great overload. Minimum berapa point nak ke grand final? Saya rasa at least lah 70 point tu dah boleh kata selamat lah. 70 point plus. A lot of space to work with going into the end. Yeah. Nak selamat lagi 80. 80 tu memang dah confirm dapat lah. Just because of a lot of the urban area. 70 lah. 70 lah. Saya rasa saya letak average is 70. Mana subtitle? Tak perlu subtitle. Saya boleh translate kan kalau tak faham.
Grand final berapa match? 18 match. Dimainkan selama 3 hari. Oh, nice shot. Engine block's gonna blow. Oh, tapi VPN knock tu. On that one, so the getaway mission not gonna be completed there. You do nice boleh KS. Directly into that rock, just ruins the rotate. Tony K is here to Buat game tu pukul berapa? Pukul 12 kot. Habis game ni saya akan rehat sekejap 5 ke 10 minit dan saya akan restream insyaAllah. Ada price tak top 1 group stage? Hey bro, mestilah ada $80,000. So kalau contoh Yudu Lions mengakhirkan group stage ni dengan berada di kedudukan yang pertama, diorang akan membawa pulang $70,000 ke $80,000 macam itulah. Itu dah duit bonus lah tu. Diorang pergi ke grand final, diorang akan dapat duit lagi dengan placement diorang. Contoh kalau dia dapat nombor 1, dia tambah lagi $400,000. Macam tu kata, balik Malaysia, jutawan muda. $70,000. Ya, yes. 70. Penerus lah. Ya Allah. Teruskan jadi penerus. Terima kasih RM1 penerus Alucard. Thank you very much. Semoga murah rezeki selalu. Okay, $70,000 kita kali 7.6 bersamaan RM322,000 tunai. Fulus. Cantik. Banyak kill orang ni. 9 total kill lah ni. Diorang memang confirm nombor 1 untuk hari ini. Esok tak pasti. Puan doakan saya cepat ada Zura. Allah, semoga awak akan menimbang cahaya mata. InsyaAllah, mudah-mudahan banyakkan berdoa. Yang memberi rezeki itu Allah sahaja. Doakan banyak-banyak. InsyaAllah, mudah-mudahan awak akan mendapat zuriat satu hari nanti. Dia akan datang pada waktunya, InsyaAllah. Terima kasih donationnya. Doakan insan tersebut guys. Siapa-siapa yang tengah mencuba, semoga anda mendapat cahaya mata nanti, InsyaAllah, mudah-mudahan. So dia main ke Yudu Lions tak main dah esok? Yudu Lions tak ada dah. Dia dah habis game dah. 111 mata sekarang ni untuk Yudu Lions. Mungkin dia nak tambah lagi. Oh, dalam ke ni? Tak perlu nak anggap pun. Risky. Tunggu amat ada anak perempuan. Kita juga tu kan. Orang kata anak perempuan akan manja dengan bapaknya. Anak lelaki pun manja juga dengan bapaknya. Baik tu camat, kurang ajar korang boleh flag camat Flag camat ke apa, gameplay tu tak paduh. Allah. Vector ni, kalau korang nak tahu, Vector ni meta dekat PUBG China tu. Ramai gila player gunakan Vector. Kalau ada UMP dengan Vector, diorang lebih memilih Vector daripada UMP. Sayangnya ada loop. Oh, Jimmy is on fire. Adulas, kau yang bunuh kita orang tadi kan. Ni pembalasan dendam. Assalamualaikum kepada Yudu Lions. Diorang balas dendam balik. 13 kill. Asal macam menggila sangat Yudu Lions ni. Makan apa ni? Makan unta kat sana? Ke makan daging? Banyak sangat daging ni. Mengganas betul. Jimmy, he's at good rotation, but good in the firefights as well, Blank. This is what we're talking about. That momentum they've got. Tapi dengan kemasukan Jimmy ke dalam Yudu Lions dapat lebih solid, lebih padu tau. Asal tak tengok stream BM banyak problem dengan sound dia lah. Banyak masalah teknikal. So sebabkan tu saya guna stream English lah. Makan unta dah. Tak tahulah kan Ria ada unta ke tak. Tapi saya pernah makan unta. Sedap. Daging dia lembut. Lepas tu saya pergi Hajj hari tu lah. Sedap. Kedai unta tu dekat Azazia. Sedap. Nice one untuk Talon. 3 kill.
Talon's able to take them out. They try to unlock the game. Kenapa tak dengar caster Arab? Tak ada caster Arab, tak ada. Let's go you the gang. You the gang pula. You the lion, sorry. Tiba you the gang benda. Gang nak mati doh. Jangan lupa doakan Mos Goku juga guys. Dia tak sihat dekat sana. Allah. Semoga Mos cepat sembuh lah. Kadang tu orang sakit sebabkan cuaca, tak biasa dengan cuaca. Sebab dekat Riyadh panas gila tau. Panas gila tau. Kadang orang tak biasa. Badan dia tak biasa kan. Saya pun dulu first time pergi Mekah pun saya demam. Pergi Madinah saya demam. Oh, kena kacau pula dengan tim. Come on Talon, come on Talon. Nice one Talon. 4 kill lah kan. 1, 2, 3, 4 5 tim lagi masih bermain. Mythic goes crazy in those end game moments. Almost wins the trade. Udolines boleh dapat lagi 12 kill maximum. Penambahan 12 kill. In the game, just micro stuttering their way into the circle. This is big, and this is Jimmy's instantaneous knocks over towards all these guys. Jimmy. I think he was just riding the high. Jimmy. Oh, Udolines tengah bergaduh dengan Matt Bull sekarang ini kat belah kanan. Boleh tunjuk tak? Boleh tunjuk tak? Tunjuk sikit je. Tak banyak pun, sikit pun. Jadilah pun. Jimmy dijatuhkan. 2 belah dengan 2 sekarang ni. Lex dan Leon sedang menggalas tugas. Grenade sedang dimasuk oleh Fly. Cantik macam Bobo. Tapi sayang diorang tak dapat 1 kill pun daripada 2 pemain tersebut. This high ground is just disgusting to That's play. right, this high ground is disgusting. Grenade daripada Reiki. MVP untuk hari pertama semalam. They get this high ground, they have a real winning chance in this game. True that. Dapat high ground, peluang nak chicken lebih tinggi. That one looks close, goes a bit too far. The air burst is not there, and the 2 players in the back now trying to attempt to keep Axel at bay. Tapi sebenarnya kan, 13 kill ni dah cukup sangat dah. Reconsider their options. 13 eliminations once again. This has been one of the most Nova 4M tak ada ke? Tidak. Tim China yang mewakili PEL ataupun mewakili China adalah Tianhua dan juga Tiang Xiaobao, JB dan juga Tianhua. RC Chicken ya. Katanya kita tengok siapa Chicken ni. Ini macam ada satu game kat PMPL hari tu. Sekali akan ke depan sini je. Depan sini je. Dia akan ke depan ni je. Dekat tengah ni, betul-betul kat tengah. Kalau betul, sebiji macam game PMPL dululah. So dia kan dekat sini tengah-tengah. Orang atas akan ada circle lagi, orang bawah ada peluang untuk rapatkan diri kat curun-curun bukit ni. Kita tengok macam mana. Adakah circle itu akan menjadi screen sama? Oh, maafkan saya. Lepas ni tak ada circle lah guys. Lepas ni dah stage 9. Tak ada circle lah. So, kita tengok lah kejap lagi gaduh. Gaduh besar ni. Lepas ni tak ada zone lah. So, 4-4 team memang gaduh lah. Basically macam Royal Rumble. Jadi memang Sparta lah. Tapi Udolines ada peluang yang sangat-sangat besar ni untuk Chicken ni. Orang ni akan bergaduh dulu. Dia akan bergaduh dulu. Udolines boleh sneaky ke depan. Because the opportunity is here to get a ton of points off the back of this one. But again, this is a team that has been struggling. Yeah, I think so. Udolines ada peluang yang baik juga ni. To be honest. I'm not lying to you guys Booz dan Nat, thank you for the gift. Kalau main PUBG kat device apa? Saya pakai kat 15 Pro Max. Waalaikumsalam Adila. Ya saya. Into the jaws of Alliance and 4MV. Okay, let's see. 2 minit lagi. No, bukan 2 minit. Zone tengah closing. Oh no lah, Lions akan gaduh dengan 4MV. Sebab dia memang tak boleh naik. Okay, 2 tim atas akan bergaduh dengan sesama sendiri. 2 tim bawah akan bergaduh sesama sendiri. Kalau nak akan bergaduh dengan RC. Nice. Right. Okay. Bagus ni. This is good untuk Udolines. Kalau nak akan kacau kiri. Kalau memang akan kacau kiri.
Okay, ada opening daripada 4MV. This is good untuk Yodel Lions. Diorang boleh sneaky. Diorang boleh start moving up forward. 2 grenade kena cun-cun melecut. Alamak, Lions. Okay, 4MV chicken. Inside the lobby now looks towards Alliance here to break them up. Last game of the day, Reaper drops down from up on high. Tambah lagi satu kill. Flags real. Adakah Flags pula yang akan chicken? Seorang diri. 1v1 lah ni. No, bukan 4MV chicken. Bukan 4MV chicken ni. Flags boleh chicken. Flags boleh chicken. Tunjuk kat dorang. Kau bukan sama. It could be another chicken dinner for Alliance. Chicken dinner yang keempat. Bismillah. Flags. Flags. Nice try. Nice try. Hari ni memang Yodel Lions perform gila lah. Memang perform gila. Diorang chicken 2 kali. Tempat kedua 1 kali. Tusun sekali je. Tusun yang betul-betul tusun lah. And then lain-lain tu adalah performance yang memang cun-cun lah. Wah, sikit lagi kita tengok Yodel Lions single-handedly solo chicken. Nice try. Kalau tidak kan, ini harga Flags sekarang. Tadi kalau dia chicken naik bro, naik. Tadi Leon kan chicken, harga dia naik. Kalau Flags pun chicken, harga dia naik macam KLCC bro. Macam KLCC. Like you said, really well done, very well placed. Nice one though, nice try. Okay, kita boleh close the day lah dengan mengatakan Yodel Alliance mendapat tempat pertama untuk 2 hari ini. Saya merasakan tak ada tim boleh potong orang. Poin orang tinggi sangat, 100 belas poin. 100 belas poin. So, boleh dikatakan dengan ini Yodel Lions memang dah bawa balik $70,000. Lepas ni diorang akan main kat Grand Final. Kalau nombor 1 lagi $400,000. Cuma nak bagi tahu tu je lah. Banyak duit ni diorang boleh bawa balik ni. 122. Banyak. Alpha 7 padu. Alpha 7 at least perlukan, tadi dia ada 48 poin kalau tak silap saya lah. Diorang at least perlukan 60 poin lebih. Tak mustahil boleh, tapi susah. So kita tengok lah esok. Sebab hari pertama pun diorang dapat 48 mata. Boleh kita dapat 60 mata lebih hari kedua. Yeah. No. 70 mata. To be exact. Sayang. Berapa poin Yodel Lions? 122. Ada orang kirakan tadi. Saya tak tahu lah jadi palatau kan. Sebab kadang ada orang jadi palatau buat tau. Dia tak tahu je buat tau. Kita pun tak tahu. Kita pun buat tau je. Percaya kat dia. Tau je lah. Tak mustahil tapi sukar, benar. Tidak mustahil tapi sukar. 122. Gila. Bila lagi kita nak nampak benda ni Kali terakhir kita nampak tim Malaysia berada di tempat pertama adalah Sam9 dekat PMWC tahun lepas Ke 2 tahun lepas. Nak dengar suara makcik? Boleh makcik cakap. Terima kasih info. Terima kasih. Oh, give fam makan Sam9 pula, sorry. Terima kasih info. Terima kasih info. 20 poin. Ayolah 122 poin lah. Memang real. 122 mata dimainkan dalam 12 game. Banyak tu. Chicken ke tadi? Tidak. Nombor 2. Tian mana lagi esok? Tak. Tian dah habis game. Tian dah habis game lah.
really a fine line. Dah bagi kita tunggulah result ni. Orang tak percaya cakap saya kan. Saya dah cakap dah Tianba tu dah main 11 game. Ni game terakhir dia. Malah kan dia dah main 6. Hari ni dia main 6. 12 lagi game. Kau tak nak percaya lagi. Percaya je lah. Let's go game 1. Saya rehat jap. Lagi saya restream balik insyaAllah. Kalau chicken tadi nah 126. Kalau chicken tadi tambah lagi 2 mata 124. Lepas tu tambah lagi 2 kill points. Yap 126 benar. Jangan marah ketua. Okey. Ya tak marah. And that push they had in a 2-on-1, they get knocked out with only 1 point. And they did score a ridiculously low amount. Can I see the points, sir? But one thing we have to keep in mind is, sir, can you show us the point? Group Yellow does seem to be, and statistically, as we saw with day 1, the weakest team. Or sorry, janji jangan sidai insyaAllah. Tak sidai lah. Tapi saya live tak lama lah 2 jam lah sampai pukul 2 macam semalam lah. Sebab saya rasa bila saya stop pukul 2 itu adalah waktu yang sangat ideal untuk saya pergi tidur. Aduh. Oh 128 Apa yang saya kata 126 jadi? Dia malas nak percaya orang. Caster Melayu tak ada ke PMWC? Ada. Tapi stream bahasa Melayu ada problem sedikit. Maafkan saya. Nice try lah Flex. I think one thing that I'm having to keep in mind is this is the first day of play for Group Green, right? Yesterday, Group Red played today. They had 6 matches. Kenapa sekarang dah tak ada PMPL? Diorang dah gantikan PMPL dengan PMSL. So PMSL ni adalah PMPLC lah. Seperti PMPLC. Macam tu lah. Anak easy server. Easy server. Sekarang ni dia gaduh dengan V-Wise pula. Ada orang tanya, what's your opinion about V-Wise? Lepas tu dia cakap diorang ni Nuk pula. Betul lah. Mobile Zane suka cari pasal. Dah last game ke ni je betul lah habis lah. Saya nak tengok result je. Lepas tu saya nak tekan nak off stream. Ya dua noob. Dia tak gelak lah. Suara tak ada ni. Alright. 2 chicken dinner back to back daripada Yudu Line sebentar tadi. Sedikit lagi dia orang nak chicken game yang terakhir tadi. Nice try. No. I'm very excited to see them in the main event here. I don't know. I mean, the thing is when you get to the main event, Link dia pun jogging dia. Alah. Saya rasa dia gurau je lah tu. Dia memang tak tahu. Dia memang gurau lah. Thank you. Diam, thank you. 1, 2, 3. Thank you very much. Thank you for the gift. GP je dia cakap weakest team. Even towards the end of the day, you could see teams like Tiamba that are in a way with the amount of points. Tapi dekat Apex Legend pun kan, Alliance adalah tim yang kuat. Basically Alliance punya banner ni kan, dekat banyak game lah diorang kuat. Kat Dota berudem sikit lah, but FPS punya game diorang memang tengah kuat. Apex Legend, yes diorang kuat. PUBG Mobile pun diorang tengah kuat. Yeah. Can I see the result, Mister? But who knows? I mean, it's only day 2. Bukan Alliance yang insurans tu Mankop. Salah. Maybe banner Yudu ni akan angkat piala lagi. Mana tahu kan? Yudu SRG dah angkat piala. Mana tahu Yudu Alliance pun angkat piala. Right. Kenapa dolar bukan darab 4 poin lebih? Dolar kalau dolar exchange kepada ringgit Malaysia akan kali 4.6. Bukan Alliance Bank, bukan. Maci macam mana ni? Terima kasih. Nak cakap terima kasih pun macam For Miracle tu bukan orang Amerika, dia orang Mongolia. Dia For Miracle, Miracle. Can I see the results? Adik Luke ni bos. Okay, that's fine. To be fair, in one of those matches we did see him playing that. Kenapa diorang macam memandang rendah terhadap Yudo Lions ni? Diorang tak kenal ke adik Luke ni? Bro, adik Luke ni bos. The Uncrowned King. Mungkin ni kali ini masanya. The fact is,
Diorang akan angkat piala insyaAllah. Sebab saya tengok, kalau korang tak tengok dokumentari tentang adik Luke, korang boleh tengok dekat PUBG Mobile punya YT lah. So, ya saya pun berharap yang adik Luke akan angkat piala lah. Mudah-mudahan lah. Dia ada cakap, kalau boleh saya nak angkat piala sekali je. Nak tunjukkan mak dia. Dia anak mak lah. So, mudah-mudahan dia angkat piala lah insyaAllah satu hari nanti. Luke ni sekais PUBG. True. I agree. And there was moments where he was in central positions in the splits. There was moments where he was able to do a lot of fragging as well. Great stuff. I think you gotta give the flowers to whoever. Esok ada tim boleh potong ke? Saya tak rasa ada tim akan potong dorang. Saya tak rasa ada tim yang boleh potong dorang jugalah. Sebab poin dorang tinggi. Cuma itu je, saya rasa tak. Saya tak rasa. No. Saya takkan ubah fikiran saya. No. InsyaAllah doa ibu mengiringi adik Luke insyaAllah. Mudah-mudahan. Doa mak mujarab mustajab benar. InsyaAllah. Okay, can I see the results? Okay, diorang ada 122 mata perbezaan. Nampak? Tianma dah habis. Tianma dah 12 game. So semua top 8 ni dah habis. Diorang tidak akan bermain esok. So kita takkan nampak For America Vibes, Xavier, PJ ni semua dah tak ada. Esok tim 9 hingga tim 24 diorang sahaja yang akan main insyaAllah. Nombor 1 bro, 3 chicken ni. Malam 1 chicken, hari ni 2 chicken. 122. Dalam 12 game dia dapat 122. Itu dah terlalu maximum points. Maximum sangat. Episode Legend CSM Imperial Hell dari No. Imperial Hell dia pindah ke Dark Zero. Dia tak retire. Dia pindah ke Dark Zero. Banyak juga Tian tu punya kill. Bayangkan, orang boleh bayangkan tak ini chicken yang pindah kat dia kan, kill dia akan lagi bertambah tau. Ni pun akan bertambah. Diorang punya point lagi tinggi tau patutnya. Sebaik diorang tak chicken. Okay, dah lah. Yang lain tu korang tengok sendirilah. Saya nak off dulu. Saya nak rehat jap. Lagi kita jumpa balik. Saya nak sambung game hantu poicer kejap lagi insyaAllah. So, thank you very much for easy server. Macam noobs. Yes, Nopal. Terima kasih RM3.83. Okay, jumpa esok insyaAllah. Jumpa esok pula. Jumpa kejap lagi insyaAllah. Kenapa kacau si Nopal? Saya nak ucapkan ribuan terima kasih lah kerana menonton watch party ni. Party yang halal ni. Kita jumpa sebentar lagi insyaAllah. Terima kasih kerana menonton. Thank you for the likes. Thank you for the shares. Thank you for the tap. Thank you for the donation. Thank you for the comments. Jangan lupa solat isyak siapa yang belum solat isyak. Dan jangan lupa selawat sebelum kita berpisah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jumpa kejap lagi. Tak kari. Dal saja. Saya cakap apa? Saya suka makan dal, betul? Saya suka makan dal dengan sambal. Takkan kari. Jadi kita jumpa Bye bye guys. Jumpa kejap lagi. Dalam pukul 12 lewat-lewat pukul 12 saya akan kembali. Makcik cakap, makcik. Terima kasih info. Terima kasih. Makcik cakap. Terima kasih info. Ronaldo cakap. Siapa lagi cakap? Uncle cakap, uncle. Helikopter. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Anik cakap. Anik cakap. Dia punta mana lah. Lu orang tak ada kerja kah? Apa lu orang WhatsApp saja? Banyak bising lah punde.